بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، سبحان الذي أرسل لنا نبيه بالهدى إلى دين الحق ليخرجنا من الظلمات إلى النور، والصلاة والسلام على من بئس رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين المحترم استاذ هزول نزام بن محمد صاحبك مساعد المدير للقسم اللغه العربيه ثم المحترم أستاذ أسفاريزان بن محاضر ومقدم في هذا اليوم محاضر الأول إن شاء الله المحترمون المعلم المعلمات الطلاب والطالبات الإخوة والأخوات الكرام مرة أخرى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أسعد الله صباحكم بكل خير إن شاء الله Uh, أنا أستاذة زليانة بنت محمد شكور من مدرسة سقامة الثانوية الوطنية الدينية إن شاء الله اليوم أكون رئيسة الجلسة أو المنتدى الهوائي في هذه المرة إن شاء الله ونبث لكم مباشرة من قناة الجوهر أيوة أنا هذه إني أستاذة سكالي lagi يا uh, sebagai moderator Pada kali ini kita bersiaran di channel uh, Al-Jauhar bahasa Arab JDT insyaallah. Walizalik qabla an atula kalami minal afdal naftatihu hadzal muntada bi qira'ah umul furqan al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amin amin ya rabbal alamin. Berkabar semua anak-anak, uh, seterusnya guru-guru, para satizah yang sekarang ini sedang bertungkus lumus ya menggandakan usaha untuk uh, di akhir-akhir ya untuk untuk sebelum persediaan SPM yang sebenar pada bulan Mac nanti masing-masing menggunakan tenaga yang ada uh, untuk terus untuk terus uh, memberikan ilmu, berkongsi dan sebagainya pada anak-anak SPM calon SPM 2021 2022. Ayuh al hari ini uh, kita berjumpa sekali lagi uh, tapi kali ini uh, sub unit bahasa Arab SPM KSSM sektor pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor di bawah tanggungjawab Ustaz Hazrul Nizam bin Muhammad Sahibik sebagai penolong pengarah unit tersebut rasa sangat bertanggungjawab untuk mengadakan sekali lagi webinar kecemerlangan teknik menjawab bahasa Arab KSSM SPM 2021-2022. Sebagai persiapan akhir, ya, persiapan akhir bagi guru-guru dan calon SPM Bahasa Arab KSSM terutamanya negeri Johor. Jadi untuk menghadapi peperiksaan SPM pada bulan Mac nanti dengan dugaan yang pelbagai kan ujian yang Allah beri ada setengah-setengah sekolah diuji dengan COVID-19 dan sebagainya insya-Allah segala Segala apa yang kita hadapi itu ada hikmah di sebaliknya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memelindungi kita semua insya Allah. Jadi webinar kali ini, kalau sebelum ini adalah di bawah panel perunding Bahasa Arab dan kali ini Ustaz Hazrul Nizam sangat berbesar hati untuk mengumpulkan ketiga-tiga penceramah hebat dari negeri Johor ini untuk kita sekali lagi memberi teknik menjawab, berkongsi. Mana tahu dengan rezeki Allah apa yang dikongsikan pada hari ini ini uh, Itu yang keluar periksa ha, Itu mudah-mudahan kan Kita doakan guru-guru yang berkongsi Ustaz-ustaz hari ini Allah beri ilham, beri idea Yang dia, yang mereka berikanlah itu Yang akan keluar periksa insyaAllah Dan anak-anak lekat dalam minda. Namun oleh kerana hari ini hari persekolahan, anak-anak jangan risau, kita boleh ulang tengok, ulang siaran hari ini dengan link yang sama untuk mendapat manfaat daripada perkongsian uh, uh, gupaka bahasa Arab insya-Allah. Jadi, uh, sebelum Ustazah jemput Ustaz Asfarizan sebagai uh, penceramah kita yang pertama, yang Ustazah akan uh, Senaraikanlah eh untuk kita hari ini kita akan bersiaran daripada pukul 9 hingga pukul 12. Jadi untuk kali pertama untuk pertamanya sesi pertama Ustaz Farizan akan memberi ceramah untuk sim alif. Kemudian kita akan rehat sebentar pukul 10 hingga 10.30. Namun anak-anak waktu rehat pun kami akan sediakanlah iklan mungkin beberapa ustaz akan berkongsi lagu dan sebagainya dan seterusnya untuk sesi kedua ceramah daripada Ustaz Faraz bin Sidik untuk Kisimba dan pukul 11 suku hingga pukul 12 uh, untuk ketiganya sesi ketiga daripada Ustaz Muhammad Syarul Nizam bin Zakaria insyaallah. Jadi jangan ke mana-mana anak-anak guru-guru yang masih uh, yang bersama kami pada hari ini boleh segala persoalan yang nak ditanya-tanya sekarang habis-habis hari ini ya. Uh, kita akan cuba juga bantu anak-anak yang tak faham, yang kurang faham, yang nak lebih faham boleh tanyalah penceramah-penceramah kita pada hari ini, pakar-pakar daripada Negeri Johor, mana tahu apa yang anak nak tanya, anak-anak tak faham, itulah yang masuk periksa. Jadi, insyaAllah saya pun tak nak tak nak lebih panjang lagi. Sebelum kita kepada terus pada Ustaz Azfarizan, uh, saya nak jemput dulu uh, orang kuat Negeri Johor yeah, yang, menggab, yang menggabungkan kami, mengumpulkan kami guru-guru Bahasa Arab Negeri Johor, panel perunding iaitu Ustaz الفاضل فاضل الاستاذ محمد هزن بن محمد صاحبيك Ha? Tolong pengarah unit bahasa Arab Sektor pembelajaran JPNJ Johor Untuk menyampaikan Sedikit apa Amanat, sedikit ucapan Sedikit kata-kata motivasi Kepada kita semua terutamanya Calon-calon SPM Bahasa Arab Negeri Johor dan guru-guru Yang sangat sekali bersemangat ha, Tak nak lepas tidur pun tak, tak sanggup tidur Nak bersama dengan anak-anak insyaAllah Jadi Saza jemput Ustaz Hazrul Nizam untuk memberikan Sedikit kata-kata motivasi kepada anak anak بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد المكاسي صدري مودريتا استاذه زوليانا بنتي سكور من SMKA سدامت yang dihormati sahabat saya, ahli panel Ustaz Muhammad Azfarizan bin Punggut daripada SMKA Bandar Penarung Tinggi, dan juga semua barisan uh, pegawai BPD mungkin ada bersama kita pada pagi ini dan juga mungkin pengetua-pengetua sekolah yang bersama kita pada pagi ini seluruh guru-guru dan juga anak-anak terutamanya yang akan menduduki PSISPM pada tahun ini mudah-mudahan kita semuanya sentiasa dilindungi Allah Subhanahu taala diberkati dan dirahmati insyaallah amin ya rabbal alamin Tambah dan selamanya saya ingin mengajak pada semua sekalian ada dalam talian pada hari pagi ini untuk kita sama-sama merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpahan kurnia dan rahmatnya pada hari ini dan pada pagi ini kita diberi peluang untuk kita bersama-sama mendengar perkongsian ilmu daripada guru-guru yang hebat yang didatangkan khusus daripada Johor sendiri. Alhamdulillah. Eh, tahniah kepada ahli panel kita yang akan bersama pada pagi ini yang mereka juga sebenarnya dari kalangan yang dikenali eh, bukan setakat di Johor bahkan di seluruh Malaysia lah digunakan tenaganya dalam perkongsian-perkongsian uh, seperti ini. Jadi Alhamdulillah pada hari ini juga kita ambil peluang lah. Mungkin Uh, boleh kata saya, saya katakan ini bukan sebagai terakhir, eh. maknanya sebagai persiapan lah di ambang-ambang nak dekat untuk pepera ini uh, beri tip-tip eh, yang akan disampaikan oleh ahli panel kita nanti mudah-mudahan uh, memberikan suntikan semangat kepada semua anak-anak khususnya yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini, eh. khususnya dalam mata pelajaran bahasa Arab dan amnya pada seluruh uh, maknanya semua mata pelajaran yang akan diambil pada tahun ini insya-Allah. Jadi terima kasih yang tak terhingga kepada barisan ustaz terutamanya panel perunding mata pelajaran bahasa negeri Johor eh di atas kesungguhan untuk bersama-sama uh, mengurus dan akhirnya mengadakan program kita pada pagi ini. Eh terima kasih juga pada semua eh uh, barisan pentadbir sekolah di atas kerjasama eh untuk menguruskan pelajar-pelajar untuk ikuti program kita pada pagi ini yang telah dapat ikut tu insyaallah seperti mana yang telah dimaklumkan oleh Ustaz Zuliana tadi boleh dilihat daripada YouTube lah channel yang sama link yang sama untuk supaya kita tak tertinggal eh mungkin saya faham uh, pada masa yang sama mungkin ada sebuah sekolah yang telah pun merancang program untuk dilaksanakan pada pagi ini mungkin di peringkat PPD dan juga mungkin di peringkat sekolah tapi uh, maknanya alhamdulillah kita masih lagi berpeluang insyaallah untuk melihat uh, ulangan daripada uh, perkongsian kita pada hari ini insyaAllah jadi uh, Alhamdulillah anak-anak sekalian saya ucapkan terima kasih kepada semua anak-anak yang turut serta pada hari ini juga terima kasih kepada semua guru-guru yang menguruskannya saya rasa waktu ketika ini kes mana telah kita maklum kita masih lagi dalam keadaan uh, terikat dengan SOP-SOP yang perlu kita Uh, jaga supaya kita dapat mengekang ataupun kita terhindar eh, daripada wabak COVID-19 ini terutama pelajar-pelajar lah pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM uh, guru-guru juga yang terlibat dengan pelajar-pelajar eh, mudah-mudahan eh, kita dapat uh, menduduki peperiksaan eh, semua pelajar-pelajar dapat menduduki peperiksaan dengan baik sehinggalah selesai peperiksaan pada tahun ini insyaAllah jadi sama-sama lah kita doa mudah-mudahan uh, semua pelajar khususnya di Negeri Johor ini dapat melaksan ataupun mengikuti ataupun menyelesaikan perpesaan SPM ini dalam uh, dengan baik sehinggalah ke akhirnya insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi uh, seperti mana maklum semua saya rasa daripada PPMP telah pun disediakan beberapa modul yang khusus untuk pelajar-pelajar SPM. Jadi saya harapkan semua pelajar khususnya Uh, dapatlah gunakan modul-modul itu yang mana modul-modul itu sebenarnya pada saya sangat membantulah eh kepada semua pelajar khususnya uh, untuk me membantu uh, untuk uh, me me menghadapi perpecahan SPM Eh mudah-mudahan apa sahaja isi kandungan yang diisi dalam modul itu dapat memberi uh, membantu pelajarlah untuk menguasai topik-topik yang mungkin yang sepatutnya dikuasai eh, sebelum menghadapi peperiksaan SPM insyaAllah. Jadi terima kasihlah kepada semua yang terlibat secara langsung atau tidak eh, terutamanya dalam menjayakan program pada pagi ini. Mudah-mudahan di atas kesungguhan tuan-tuan semua, kesungguhan anak-anak, Allah lihat eh, sebagai satu usaha eh, dalam kita untuk meningkatkan kecemerlangan bahasa Arab khususnya bahasa Arab SMK di negeri Johor ini. Mudah-mudahan Uh, mendapat mendapat pencapaian yang cemerlang pada tahun ini insyaallah amin ya rabbal alamin jadi setakat ini daripada saya eh, mudah-mudahan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua eh, mudah-mudahan kesungguhan guru-guru terima kasih kepada guru-guru yang saya rasa tak pernah berhenti lah untuk berusaha bersungguh-sungguh eh untuk memastikan anak-anak pelajar dapat yang terbaik eh sebelum menghadapi peperiksaan SPM insyaallah Eh, jadi uh, sama-samalah kita kita hanya mampu berusaha sama-sama kita berdoa berserah pada Allah Subhanahuwataala mudah-mudahan segala usaha yang telah kita buat daripada guru-guru daripada pelajar eh, daripada pentadbir daripada PPD eh, dan juga jabatan yang eh, semuanya akan mendatangkan hasil yang baik eh, mendapatkan eh, mendapat kejayaan cemerlang eh untuk mata pelajaran bahasa Arab khusus insya-Allah amin ya rabbal alamin sekian daripada amin, saya terima kasih sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh okay, uh, Syukran jazilan kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Syarul Nizam bin Muhammad Sahi atas ucapan yang ringkas uh, namun sangat memberi semangat pada kami guru-guru dan anak-anak didik untuk terus berjuang. Kita melawan COVID-19, kita melawan nafsu kita, kita bersungguh-sungguh untuk ke arah yang lebih baik ya. Uh, kali ini kita memang banyak ujian. Mudah-mudahan di sebalik ujian tu Allah Taala akan mudahkan urus segala urusan anak-anak ya SPM kali ini memang anak-anak yang diuji oleh Allah taala dan mudah-mudahan semuanya sihat walafiat yang diuji insya-Allah Allah taala jauhkan penyakit insya-Allah. Jadi ustaz hari bersama kita bukan sahaja daripada negeri Johor sebenarnya kalau kita tengok daripada komen-komen tu aa, ramai ada daripada negeri-negeri lain Alhamdulillah wasalan kepada aa, penonton ya kepada guru-guru ataupun anak murid daripada sekolah lain dan Persendirian, ya, swasta Kerana teruk sama untuk Sama-sama kita dengar taklimat, terdengar Pengkosian daripada pakar negeri Johor Dan mudah-mudahan Kita sama-sama cemerlang bukan setakat Negeri Johor, malahan Malah semua uh, di Malaysia ini uh, Yang akan mengambil permintaan SPM Dan kita boleh gunakan ilmu bahasa Arab ini Untuk memahami Al-Quran insyaAllah Jadi, uh, tanpa Melengah masa, uh, kita dah kenal Kita punya penceramah eh, Negeri Johor ni uh, Ustaz Asfariza ni memang ustaz eh, orang dah jawa kata pentol lah kan. Jawa kata pentol lah. Iaitu ketua lah bagi kami SPM. Uh, guru SPM ni tanpa beliau memang kami Uh, Tuh apa Tuh Yohayang Jadi Ustaz Fah banyak sangat ya Beliau adalah merupakan ketua panel Bahasa Arab SPM uh, Antara pembina modul, JU Segala maklumat-maklumat daripada kebangsaan tu uh, Beliau lah yang sampaikan pada kami Mudah-mudahan eh, Tak perlu nak nak, nak, nak perkenalkan lagi uh, Di samping kes, kesibukan dia dengan tutor dan sebagainya Untuk pengetahuan semua Ustaz Safwa diuji juga anak dia sebenarnya dalam keadaan yang tak sihat. Mudah-mudahan kita doakan semua ya. Eh? Anak Ustaz Safwa sihat berkat daripada perkongsian yang beliau berikan ini. Semua mudah-mudahan kita doakan sama-sama yang diuji diberi kesembuhan. Jadi tanpa melengahkan masa saya serahkan kepada Ustaz Safarizan untuk berkongsi ilmu teknik menjawab bagi bahagian A. Jadi fal tafadhal mashkura Ustaz Safarizan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. على سيدنا محمد الفاتح لما أولك والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي الى صراطكم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العليم العظيم اما بعد أه شكرا أستاذة جوليانا والمحترم استاذ اللزام أه wa abna'i wa banati at-talaba wa talibatil a'iza as'adullahu sabahakum fi kulli khair inshaallah dan dalam tempoh masa yang singkat ini sebagai pengenalan awal sebagaimana di mana-mana sama ada secara bersemuka ataupun secara online ni ustaz menekankan beberapa perkara sebelum kita melihat teknik menjawab untuk bahagian A iaitu berkaitan tentang berapa skor markah yang perlu kita sasarkan. Uh, <coughs> Jadi uh, untuk bahagian A, anak-anak, uh, bagaimana kita maklum bahawa kita ada tiga bahagian, kisim alif, kisim ba, kisim jim. Eh, okay. uh, kisim alif tu kisim, uh, bahagian A lah, uh, kisim ba tu bahagian B, kisim jim tu adalah bahagian C, Uh, so masa yang diberi ialah 2 jam 30 minit uh, jadi setiap uh, bahagian ni perlukan peruntukkan masa dan juga kita perlu sasarkan markah uh, supaya kita dapat apa yang kita sasarkan uh, sebab untuk pengetahuan untuk anak-anak untuk mata pelajaran bahasa Arab ni uh, dari sudut uh, penggeredannya dia tak sama dengan subjek-subjek yang lain eh. uh, kalau kita bahasa Arab ni biasanya kalau nak A tu memang 80 atau 90 lah Tapi kalau kurang daripada tu Sukar untuk dapat A Jadi untuk itu Ustaz bagikan sedikit contoh Bagaimana kalau kita nak dapat A Ataupun nak dapat sekurang-kurangnya kredit C Jadi untuk markah bertulis Telah mengambil kira ujian lisan yang kita telah lalui Ustaz letak paling minima untuk ujian lisan 15% jadi uh, sekurang-kurangnya untuk dapat A tolak mesti dapat 69 ataupun 70 peratus untuk markah ujian bertulis manakala untuk ujian uh, uh, untuk kredit 45% okay. baik untuk bahagian A saja. Uh, hari ni kita nak fokus uh, untuk dalam tempoh setengah jam ni kita nak fokus bahagian A uh, kalau nak dapat A tolak sekurang-kurangnya mesti dapat 20 per 30 Eh, mesti dapat 20. Kalau tak dapat 20, uh, susahlah nak dapat A. Dia eh, tolak. Uh, tapi kalau nak dapat A plus, mesti sekurang-kurangnya, bukan sekurang-kurangnya, mesti dapat 29. Eh, 29 per 30. Maknanya kurang, uh, salah sebahagian satu jawapan. Eh, dia bukan salah satu, salah satu 28. Eh, uh, dia salah sebahagian sikit, sikit aja. Uh, so, kena perhatikan betul-betul untuk hari ini untuk menjawab bahagian A. Bagi yang nak kredit, cukup dengan 15 markah. Tapi kita tak nak lah kredit. Sekurang-kurangnya dapat A e, tolak. Okey, baik. Masa kita peruntukkan untuk menjawab bahagian ni adalah 30 minit. Uh, eh, 30 ke 35 minit. So, maknanya soalan bahagian A ni ada tiga pecahannya. Soalan Alif, soalan Ba, soalan Jim. Eh. Okay. Uh, jadi soalan alif ada lima pecahan soalan. Soalan ba ada lima pecahan soalan. Soalan jim ada lima pecahan soalan. Ha, uh, mana ada lima soalan bermakna satu soalan kita diberikan peruntukan untuk menjawab dua minit sahaja. Uh, lebih dua minit bertukar kepada soalan lain. Uh, jangan lama-lama sangat. Uh, takut bimbang kita melepasi masa tiga puluh ataupun tiga puluh minit. Okey baik. Ustaz tak nak sentuh bahagian yang lain. Okey, kita terus tengok. Uh, untuk bahagian A, bahagian A. Okey, bahagian A. <coughs> ada tiga soalan. Eh, ada tiga soalan. How will khatib Wajih ij'al sahih ni biasanya dalam soalan pertama. Biasanya. Ha, boleh jadi dalam soalan kedua. Ha, tapi biasanya kalau kita tengok soalan-soalan trial daripada negeri-negeri, kebanyakan negeri-negeri mengutarakan soalan pertama ialah soalan hawil khatib wajih ij'al ataupun sahih. Okey. Soalan dua, kawin ataupun da'ul kalimat da'ul kalimat fi jumalin mukidah. Okey. Dan soalan yang ketiga ialah ij'al ataupun had misalan kemudian dahu berikan contoh dan bina ayat. Ha jadi kita kena faham eh pattern soalan ni. Ha, berdasarkan analisa dan juga apa yang telah diberikan oleh pihak lembaga peperiksaan inilah bentuk soalan dalam bahagian A. Ha, bertukar mungkin boleh jadi mungkin yang kedua boleh kat ke pertama tapi bentuknya lebih eh, lebih kurang macam ini. Okey, kita fokuskan satu-satu untuk soalan pertama. Okey, baik. <coughs> Soalan khatib ataupun wajih. Ha, ini penting eh. Ha, kena bezakan antara soalan khatib, wajih, hawil, sahih. Ha, setakat yang kita tengok soalan tadi tak ada yang lagi ija'al lah. Eh? Ha, jadi kita bezakan antara khatib dengan wajih. Okay, kalau soalan tu khatib ataupun wajih, dia melibatkan beberapa pertukaran. Dan dia melibatkan domir, anta sampai antuna sahaja. Ha, dia tidak melibatkan semua dhameh ha, Maknanya kalau tasrif fi'il tu Tasrif fi'il daripada anta sampai antuna sahaja Kalau soalan khatib ataupun wajih Manakala kalau soalan hawil ataupun sahih ha, Dia melibatkan semua dhamir. Bermula daripada huwa ha, sampai antuna ataupun nahnu Ana ha, nahnu nah, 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 tu jarang lah ha, Biasanya huwa sampai antuna Jadi kena perhatikan betul-betul arahan soalan Okey, kalau soalan khatib wajih, bila khatib ataupun wajih, dia hanya melibatkan fi'il amar ataupun fi'il mudarik. Uh, dia ada tiga eh, ada tiga benda yang kita perlu tengok. Satu fi'il, untuk, uh, untuk dua bentuk soalan ni, ada tiga benda yang kita tengok. Yang perlu kita tukar. Tak perlu semua tukar semua, ada tiga benda yang kita kena tengok. Dan yang perlu ditukar, dua perkataan je. Eh? dua perkataan je yang perlu ditukar, tapi ada tiga benda yang kita kena tengok. Satu, PL-nya. Yang kedua domirnya. Yang ketiga isim. Ada tiga. PL, domir, isim. Ha, tapi yang menjadi keutamaan adalah PL-nya. Ha, sebab kita dah belajar tasrif PL tu ha, jadi soalan ni nak uji keupayaan anak-anak menukar, mentasrif PL. Baik. Jadi kalau soalan terkhatib ataupun wajib, dia melibatkan fi'il amar ataupun fi'il mudarik. Dan biasanya fi'il mudarik yang ada la lah kat depannya. sebab dia khatib ataupun wajib. Okay. kemudian domir mutasil, dia melibatkan ka kumakum ki kumakunna. Sahaja. Okay. Kalau isim, sama ada isim muzakar ataupun isim mu'annas mufradnya, musannanya, jamaknya. Ha, tu nanti kita tengok uh, nota berikut ni. Manakala soalan hawil ataupun sahih dia meliputi semua fi'il sama ada fi'il madinya, fi'il mudhari'nya ataupun fi'il amar. Ni tasrif fi'il. Ha, sebab tu nanti anak-anak kalau kita nanti kita akan bagikan jadual. Ha, sekiranya jadual itu kita masih lagi tak nampak yang penting nanti anak-anak uh, tulis dekat kertas soalan tu tasrif fi'il yang mudah. Ambil lah fi'il fara'ah ha, ke. Ha, Zahabah ke. Okey. Huwa Zahaba sampai nahnu lepas tu fi'il mudari'nya lepas tu fi'il amalnya ha ni nak memudahkan kita menjawab soalan bahagian ni itu kalau tak mahir ha kalau dah mahir apa perlu ditukar tu tak ada masalah okey baik usasfa okey ada kemungkinan tak usasfa Adakah kemungkinan tak dalam bahagian khatib tu um, saya macam pernah jumpalah dia gunakan soalan jadi dia tak ada jangan dia gunakan fiil mudhari yang menyebutin nun tu budak-budak kadang-kadang khatib dia boleh juga kan ustaz uh, dia keluarkan soalan Boleh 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 ya yeah. ha uh, kan uh. kan maksudnya ada okay. fiil mudhari ada fiil jadi kalau susah kan tadi okey nah uh, boleh jadi boleh jadi eh Hmm. Jadi FMalti uh, pun terlibat untuk khatib. Uh, cuma biasanya eh. Yes. Okey baik. Hmm. Okey, uh, dalam uh, nota kita ni, eh, dalam nota buku eh. Uh, yang penting ialah anak-anak kena tahu ni, istilah mufrad muzakkar, musanna muzakkar, jamaatil zukur, mufrad muannas, musanna muannas, jama'atil inas. Ini penting ni. Uh, kan kita disuruh tukar ataupun khatib kepada apa? Uh, kalau tak, uh, maknanya kita tidak faham apa kehendak soalan, habis. Contohnya, mufrak mutaka kita tukar kepada jama'at zukur, habis. Eh, habis. Okey. Kadang-kadang, ada setengah negeri, kalau kita tengok analisa tu lah eh, uh, setengah negeri dia tak gunakan istilah mufrad muzakkar musanna muzakkar tapi dia gunakan perkataan itu dijadikan musanna contohnya talibani khatib ila talibaini Ha, ataupun talab uh, ha, dia guna istilah tu dia guna perkataan tu ha jadi kena perhatikan juga uh, juga anak-anak eh. nanti kita tengok soalan-soalan yang dikemukakan eh okay? ha, kena hati-hati juga ha, tapi yang penting menguasai istilah ni okay? yang penting menguasai istilah ni Okay. <coughs> okay. kemudian uh, kalau soalan khatib eh soalan khatib Ha, ah, tu saya kata tadi soalan khatib melibatkan domir ni je. Eh, ah, melibatkan ni. Okey. <tuh>. Tapi kalau soalan hawil, eh soalan hawil ha, ah, dia melibatkan semua sekali. Ah, dia melibatkan semua sekali. Eh, hawil melibatkan semua sekali. Okey, jadi kena hati-hati dengan arahan tu. Okey. Baik, kalau soalan tu khatib eh kalau soalan tu khatib ha, tadi ustaz tulis kan ada melibatkan fiil mudhari biasanya ha, tapi kadang ada juga dia melibatkan fiil madhi kalau soalan tu soalan uh, bentuk soalan ha, tadi Ustazah Zuliana Juliana kata uh, mungkin juga fiil mudhari yang uh, tidak melibatkan la okey jadi anak-anak uh, cuba anak-anak perhatikan dan kaedah ni, sifir ni. Ada dalam buku tu. Uh, kalau kita tengok uh, banyak benda yang kita nak ingatkan ni nak ditukar nak ditukar ni okey Tak cadangkan anak-anak cuba perhatikan kepada yang jamak lelaki dengan jamak perempuan eh kalau kita perhatikan kalau fiil amarnya eh dengan fiil mudhari marfu dan eh, fiil mudhari mansub dan majzum ah uh, dia tambah waw alif tambah waw alif tambah waw alif okey uh, cuma kalau fiil mudhari yang tak ada lah tak ada ni uh, yang dia tak ada ni Ha, barulah dia waunun. Ha, ingat tu je. Kalau yang uh, kalau tukar kepada anta eh satu l dua okey ha, dia tak perlu tukar apa-apa. Ha, dia tak perlu tukar apa-apa. Ah -apa. ha, jadi yang anak-anak nak -anak kena ingat ah ha, ni ustaz ustaz bagikan jadual ni ustaz bulat kamera benar. Oh kalau antum sebab kebanyakannya keluarkan arahan soalan bamir antum dengan antuna. Ha, eh ha, jadi ingat kalau tukar tiga laki tambah wa alif wa alif wa alif wa alif, alif kat belakang. Ha, kecuali kalau fi'il mudhari' yang macam ginilah ah ha, eh. Ha, ataupun fi'il madi. Ha. Tapi yang lain semua wa alif wa alif wa alif wa alif. Kalau ramai perempuan tukar kepada tiga fi dua. semuanya tambah nun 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 tengok berarti kan. Tambah nun ah ha, dia kalau tukar kepada Antunah, lagi senang. Tambah nun aja belakang. Tambah nun, tambah nun, tambah nun, tambah nun. Tambah nun. Okay. Kalau dua lelaki ataupun dua perempuan, oh, eh, anak-anak perhatikan eh. Kaedah yang sama. Eh? Dia tambah alif, tambah alif. Cukup sikit warna. Ha. Tambah alif, tambah alif, tambah alif non, tambah alif. Ha, ini tumalah. Ha. Yang perempuan sama. Tambah alif, tambah alif, tambah alif, tambah alif. So, kena ingat. Kalau ramai lelaki, tambah waw alif. Kalau dua perempuan ataupun dua lelaki tambah alif. Kalau tiga perempuan tambah nun no, nun no, nun no, nun. No, no. Ha ingat kaedah tu. Ha, tapi sebenarnya kalau anak-anak mahir tasrif fi'il tak ada masalah. Ha ini kita dah masa yang singkat ada masih lagi yang tak mahir tasrif fi'il. Ha ingat kalau tukar tiga lelaki tambah waw alif. Kalau dua lelaki ataupun dua perempuan tambah alif. Kalau ramai perempuan tambah nun. Ini kak, uh, hmm. cara nak mengingat. Kaedah. Okey. Ah ha, kaedah. Tapi kalau apa tak sempat ya, ni tak ada masalah ustazah kan. <laughs> dia memang berana, hafal ustaz, dia hafal tapi nak aplikasi yeah. tak betul ustaz. Ha, dia, dia, dia nak ubah. Dia. Ha, ya. Yeah. Dah ha, nyanyi pun tak hafal juga. Nak aplikasi okay. dia macam bingung sikit. <laughs> ha ha. Ha ha. Okey, kalau kita soalan hawil tadi, soalan uh, kalau soalan hawil, uh, dia sama. Uh, masih lagi melibatkan yang ini dan juga melibatkan yang ini. Sama juga kaedahnya anak-anak ingat. Kalau tukar lelaki je tambah waw alif, waw alif, waw alif, waw alif, waw alif. Eh? Kalau perempuan aja tukar tambah nun, tambah nun, tambah nun, tambah nun. Okey, kalau dua lelaki ataupun dua perempuan, tambah alif, tambah alif, tambah alif. Eh, sama juga. Tambah alif, tambah alif. Ingat tu je. Kalau dua, tambah alif. Kalau ramai lelaki, waw alif. Kalau ramai perempuan, tambah nun. Kalau seorang perempuan, ha, kalau seorang perempuan, pun sama juga. Ingat. Tambah apa? Ah ha, tambah ya je. Tambah ya, awak tengok perhatikan. Tambah ya. Ha, kecuali fi'il mudarik lah. Ha, tambah ya. Ha, fi'il eh, sorry. Fi'il mudarik yang uh, apa uh, dia eh ha, tapi kalau anti ha, ini silap ni ini kalau anti ha, dia tambah saya tambah ya, eh tambah ya. ini, uh, ini silap ni anti oops bukan tambah ya, eh ha, tapi kalau yang tadi khatib ah ha, uh, khatib ah ha, yang khatib dia tambah ya. Allah tak dua ah tambah ya. Ha ni ya nunlah ha, sebab fi'il mudhari' yang yang tak ada apa-apa kat depan dia. Ha tengok ni eh. Tapi yang mudhari' yang tak ada apa-apa, a -apa, ha, kaedah sama tadi tambah waw kalau tambah ha, kalau tambah waw kalau ramai lelaki, tambah nun kalau perempuan. Kalau dua lelaki tambah alif, kalau seorang perempuan tambah ya. Ha tapi kalau a uh, apa? Kalau dia tak ada apa-apa kat depan, ah ha, tambahkan nun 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 nun. Ah ha, kalau ada apa-apa kat depan, ah wow. Tengok aja, ada apa-apa ke tak ada apa-apa. Ingat tu je. Kalau tak ingat lah anlan izan kai hatta ni. kalau ingat, Alhamdulillah. Ini bimbang dalam peksa tak ingat. Tapi kat depan fiqh motorik ada apa-apa. eh. So, kena buang nonnya. kalau tak ada apa-apa, tambah nonnya. tapi untuk tiga perempuan, memang daripada asal, tak ada tak ada pembuangan nonno. Eh, terus saja. Non, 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 non. Ha, ingat tu kaedah dia, eh. Moga keluar Yang ramai perempuan Ustaz Senang sikit Nama perempuan Nun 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 Nah tu lah Ingat nun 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 je ha, Kalau tiga lelaki Tambah waw wow, alik Waw wow, wow, alik Waw alik, wow, alik ha, Kalau tiga perempuan Tambah nun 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 non non. InsyaAllah keluar ramai perempuan Ustaz nama perempuan insyaAllah non non je, non. nun dia Haa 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 sekarang ni kita tengok macam mana kalau soalan periksa. Okey, kalau is, uh, kalau isim. Eh, kalau isim, uh, dia berbeza lah tadi fail eh. Uh, kalau isim, uh, lelaki masih lagi mengekalkan wawunnya. Uh, masih lagi dia istiqamah dengan wawunnya. Uh, tapi kalau perempuan ramai, uh, jangan tambah nun pula. Uh, ingat, tambah alif ta. Uh, baris tak kisah. Uh, ni tak perlu baris sebenarnya eh. Uh, alif ta je, letak alif ta je. Okey. Kalau lelaki uh, kalau dua lelaki 24 ingat tambah alif nun ya. Tambah alif nun, tambah alif nun. Okey. Ha, kecuali ada beberapa tempat yang kena tukar ya nun. Ha ni ustaz tak perlu jelaskan kat sinilah, ini perlu dalam kelas. Ha, eh. Sebab ni teknik je ustaz nak bagi. Ha, okay. kalau lelaki kalau isim, ha, sebab tu kena be bezakan fi'il, dhamir, dhamir senanglah kan? Ha, dengan isim. Okey. Ha, jangan yang isim masuk non yang pengil masuk alif ta pula. Ha. Itu maknanya dia tak kenal fi'il dan isim. Okey baik. Itu yang selalu ha. Bila Ustaz. Itu yang selalu nanti, orang punya kepala Ustaz. Apa? Uh, itu dah budak-budak dia susah Yang nak mana? beza antara penambahan isim dengan fi'il dia terkelu terkeliru penambahan isim dengan fi'il nanti ha, pasti yeah. kita akan ha, jumpa ha, ha. Okay. pasti akan jumpa perkataan a uh, Talib tali tali benar kan ha gitu kan ada juga hmm ya ha, yeah. Ha. okey ha, pastikan anak-anak kena bezakan antara soalan hawil dan khatib Okey, kemudian apa yang dia nak kat sini? Mufrad muzakkar. Ni okay. mufrad muzakkar maksudnya satu dia lelaki. Ha, tiga ni maknanya ha, sebab hawil. Hawil ni maksudnya melibatkan ah ha semualah huwa sampai ialah ha antunna. Okey. Okey, <coughs> lepas tu cari. Okey, langkah pertama Cari fi'il dulu. cari fi'il dulu. Walaupun kau jumpa isim dulu, jumpa domi dulu, gariskan dulu fi'il. Fi'il dulu. Fi'il dulu. Fi'il dulu. Fi'il dulu. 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 Okey. Yang kedua, domir. Okey, yang kedua baru cari domain. Okey, domain. Ni dah sebab ni ada kadang-kadang anak pelajar dia dia buat yang ni. Ha, eh. Sebenarnya yang ini. Ha tu kekeliruan tu biasalah berlaku eh. Okey, kat sini ada domain tak? Tak ada. Tak ada domain, tak ada domain. Yang ketiga baru cari isim. Ha ni step dia. Okey. <tuh> Lepas tu, satu lelaki kan? Ha, so, satu lelaki kalau tadi tiga lelaki tambah waw alif. Kalau perempuan tambah non. Kalau dua tambah. Sekarang ni satu lelaki buang yang tambah-tambah tadi. Buang. Eh, yang ditambah-tambah tadi semua buang lah. Bila lelaki tambah wa alif. Kalau perempuan ramai tambah wa eh tambah non. Dua lelaki tambah alif non. Dua perempuan tambah alif non. Sekarang ni nak satu lelaki. So buang semua. Ha, buang. Ha, buang. Ha, buang. Ni buang. Yang PL eh. Buang. Ha, buang. Ha, tu. Pasuhat buang, tabuang, buang. Okey, nampak? Okey. Domir pula. Domir? Domir apa? Ha. Kalau satu lelaki, huwa lah. Ha, hua, tukar hua Eh, apa lagi? Tak ada satu lagi domir. Isim. Isim, ha, ah, lah. okay. ah, jadikan lelaki lah. Okey. Isim mana? Memarid Ha, buang tambah butuh jadikan lelaki. Ha, Zabak, Eh, uh, nah, yang ini biasa pelajar tak dapat jawab. Uh, sebab dia jamak taksir. Okay, ha, uh, jadi dia tak, macam mana nak buang, macam mana nak tukar kan. Ha, uh, ni kena, kena kemahiran lah ni eh. Ada uh, di aras tinggi sikit. Ha, uh, ni buang, ini alif ta buang. Nampak? Eh. okey. Apa step dia? Awil. Tukarkan apa? Kenal pasti domain apa? stepnya cari fi'il, cari dhamma, cari isim. Ha, so jawapannya macam inilah. Okey sekarang ni ustaz nak tengok soalan kita tengok soalan trial lah kita kita ambil satu contoh. Okey. Susah tak eh? Susah sikit. Ustaz so, besarkan sikit. Ah okay, okey. Kita nampak. Kita basahkan. Eh. Okey baik. Ah ini contohlah ini Ustaz rasa semua dah bincang yang soalan atas-atas ni. Kita tengok yang bawah sikit. Ah ni. Ustaz cari soalan sini, okay, Ustaz, yang AM uh, sikit. Eh. Ah yang gabung-gabungkan. Ha ni khatib yang gabung maksudnya sub so, ni dah. Ah dia ada hawil ada tadi tadi. Dia ada hawil, hawil Ada dengan hatib, ah ya ya. Ah ha, Terengganu ni. Ah ha. Ganu. Okey anak-anak kalau ada ni uh, buka yang soalan Terengganu. terengganu ha, Ganu ni eh. Okey step pertama okey bezakan antara hawil dengan hatib. Okey kemudian ni musanna muannas. Okey musanna muannas maksudnya apa? Uh, dua. Ha, ni kena, kena, kena ni. Kena, kena, kena tahu ni. Bimbang Musana Mu'anah dia kata dua lelaki pula. Ha, sudah. Memang masalah. Okey. Kemudian khatib dia tak guna istilah Musana Mu'anah ni Ustaz kata tadi. Ha, dia guna perkataan macam gini. Ah ha, sudah. Dah lah macam gini. Tak berbaris pula. Ha, musyarikin ke musyarikain. Ha, so, dua-dua boleh diterimalah kalau dia tak baris. Ha, tapi kalau dia bariskan kai, Bermakna dua Tapi kalau dia bariskan kin Bermakna ramai lelaki Ini kena tahu bezakan Kain dengan kin Ain dengan in Eh ha, Ni ustaz bimbang tu macam ini. ni Ha. Tapi mudah-mudahan dia ada baris lah. Bila baris pula Jangan salah pula Kain ni kat awak kata tiga lelaki kin eh, Dua lelaki Kin awak kata Dua lelaki pula Ah ha, sudah Ha, jadi beza eh. Kalau atas, dua. Kalau bawah, ramai. Nah, tapi kalau macam ini, dia tak bariskan, Alhamdulillah. Jadi dua-dua jawapan diterima. Ha, tapi kalau dia tak dia bariskan, baris atas. Ha, sudah. Awak kata tiga lelaki pula. Ha, satu kesalahan besar, enam markah hilang gitu je. Okey, step kedua cari fa'il. Okey, ni satu fa'il. Okey, ni tak ada fa'il. Okey. Ha, ni cari fa'il. Lagi PN. Lagi PN. Okey. Baik. Kemudian yang kedua. cari Bomer. Ada tak domeng? Ada domeng. Okey. Ini tak ada domeng. Ini tak ada domeng. Ini ada domeng. Ini tak ada. Ini tak ada domeng. Okey. Okey. Yang ketiga baru cari isim. Ha, cari isim tu kat mana yang nak ditukar ustaz? Ah ha, ni ramai yang tanya. Okey cari isim jangan cari isim kat belakang. Ha, cari isim yang pertama eh yang pertama kedua. Okey ah ha, ingat eh cari isim tadi step cari isim tadi ustaz lupa nak nak ingatkan cari isim pertama atau kedua. Ah ha, eh yang kat sini fi'il pun tak ada, domain pun tak ada, mana isim pertama dan kedua lah. Ustaz, non inna ni, ha, ni bukan dikira isim pertama. Ustaz kata isim pertama dan isim kedua. Okay. Okay. Mana isim? Ha, kat sini. ramai tu koyang ni, ni nanti. Ha, sebab Ustaz kata tadi isim pertama kedua. Okay. Ha, sebenarnya yang ini. Eh. Okay. Ni dah dua, ha, ni dah dua. Ha, ni bukan. Okey, ni satu lagi kat mana? Ah ha, ni. Okay, isim ni tidak perlu ditukar. Okey, okay. baik. <coughs> dah jumpa? Cari fail cari dhamir, cari isim, okey barulah kita tukar 2p. 2p ni dhamir apa? Dhamir huma ataupun lah Kalau hawil kan Allah Akbar ha. ha. kalau khatib dia tamir kuma sahajalah kan ha, ok, okay dalat so ingat tapi dua kalau dua tamir kalau ramai ha, kalau ni contoh lah kita letak dua musyarikat ni eh, juga tambah alif ingat eh dua tambah alif ramai lelaki tambah waw alif ramai perempuan tambah nun kecuali kalau isim Okey, dua lelaki tambah alif. Kalau isim, tambah alif nun belakangnya. Okey. So, ini jadi tabada, tabadala. Warna lain, Ustazah. Warna merah dia jadi pula. Ha, ini ni tambah alif la. Okey, cari lagi. Ha, tak ada. Ha, ini ni tadi dari umar lah. Hun, hunna jadi umar. Okey, yang isim tambah alif. Uh, tambah alif undang dulu. Tambah alif undang dulu. Tak apa. Tambah alif undang dulu. Walaupun ada salah kat sini. Okey, yang kedua. Ha, uh, ni Zazah kata tadi, khatib mungkin boleh jadi fi'il. Madi. Tapi domir, kuma. Kuma maksudnya antumalah kan. Uh, so, kita tasrifkan sajal. Okay. Dia sebenarnya tasrif fi'il madhi lagi senang. Ha, domainnya bunyi tumah, ha, maka sajar tumah. Ha, dia senang. Ha, dia bukan tambah alif. Dia ikut domain tu. Eh? Ha, kemudian mutaakhiratan ilah tambah alif non. Sebab dua lelaki. Eh dua perempuan tadi kita nak. Eh dua lelaki sorry. Mutaakhiran. Sorry. Eh? Ha, ni kumah. Ha, ni tambah apa tadi kalau dua? Tambah alif kan? Tambah alif je. Ya? Ingat eh, dua, tambah alif. Okey, ini pun sama, tambah alif. Ah, ha, ini sama juga. Ya, kalau dom, eh, tasrif untuk eh, fi'il madi, ha ini jadi kuntuma. Ha tuma. Allah Allah. Kuntuma. Okey. Ha ini salah, salah satu contoh soalan lah. Eh, ingat du, ramai lelaki tambah waw alif ramai perempuan tambah nun Okay, kalau dua lelaki tambah alif, dua perempuan juga tambah alif. Uh, lepas tu ni tadi kan ada kesalahan sebenarnya. Eh, muslim. Sorry, sorry. Uh, uh, muslima, muslima ni ni salah. Uh, Muti atul. Okay, ha, uh, dia kena muslimah ini sebab sebelumnya ada inna. Okay, ni nota ataupun dalam modul tu buka tajuk inna. Okey, baik. Uh, banyak lagi soalan yang kita boleh bincangkan tapi tak sempat kita berpindah kepada soalan yang kedua Okey soalan yang kedua ada dua bentuk berdasarkan analisa tu dan juga daripada lembaga bagi contoh ada dua bentuk Satu buat ayat berdasarkan tajuk-tajuk nahu yang kedua, bina ayat berdasarkan rangkai kata yang diberi. Eh, mungkin kadang-kadang Zorof yang diberi. Eh. Di <coughs> sini tak ada contoh Zorof ni. Haa, kadang-kadang ada Zorof diberi. Okey, baik. <coughs> Ingat eh, anak-anak. Ada dua. Haa, satu buat ayat daripada tajuk-tajuk Nahu. Satu lagi buat ayat daripada... Haa... Uh, tarakib. Ha ni tarakib. tarakib. Satu tarakib, satu buat ayat dia. Kalau kau ingin majati titik titik ni berhenti kat sini, mana saya buat ayat. Okey. So untuk buat agak ayat ustaz, yang soalan mani, ni. Ustaz, ustaz. Agak agak Ustaz mana yang masuk peksa Ustaz Cik Apa ramalan Ustaz ce? Ramalan Ustaz. Uh, ramalan. Masya Allah. <tik> Janganlah. Janganlah gitu Ustaz <tik> lah. <tik> <tik> tak tahu. Uh, ramalan suka dijangka Sebab tahun pertama. <tik> Bukan. Mudah-mudahan saat yang mudah dan. Okay. Study je lah dua-dua. Ha, lah dua-dua. Ha, <sukai> uh. Cuma yang kalau yang atas ni kena hafal. Yang bawah ni dia ada teknik. Ha, eh? Ha, kalau boleh buat ayat sendirilah Tapi kalau guna teknik tu insya Allah ada markah. Ini ha, Ni bagi yang nak kredit. Ha, ke bagi yang nak dapat A. Ha, jangan gunakan teknik tu. Ha, buat ayat betul. Okay. <tuh> Pelajar dikendaki membina ayat berdasarkan tajuk tata bahasa tadi soalan bagi alif Pelajar amat digalakkan menghafal satu contoh ayat bagi satu tajuk tata bahasa. Haa, ni. Ha, setiap satu tajuk tata bahasa tu hafal satu contoh ayat. Banyak Ustaz. Ha, nota ni uh, Ustaz boleh bagi? Ustaz dah bagi. Eh? Ha, sebelum ni masa yang uh, tu Ustaz dah bagi. Dia sebenarnya <coughs> asasnya ada beberapa ayat je. Kemudian ditambah, ditambah, ditambah berdasarkan tajuk-tajuk ni. -tajuk. Contoh saya nak bagi contoh eh. Asasnya ayat At-Talibu Mujtahidun. Okay. Tapi kalau dikata buat ayat ada Isim Kana. Tambah je Kana. Tambah je Kana kat depan. Bukan susah pun. Tambah je Kana. Kemudian dia punya khabarnya tambah. fathah. Okey, kalau dia ustaz kata jumlah fiha khabar inna. Nak tanya okay, sikit boleh Ustaz. Ya. Yeah. Hanya ada soalan beberapa pelajar kan. Uh, kalau dia contoh at-talib mujtahidun tu tapi dia buat at-talib al-mujtahid. Dapat markah tak ustaz kesilapan alif lam tu? Uh, ramai yang kadang, kadang dia tak perasan alif lam tu ustaz. Dapat boleh dapat markah Al tak, ustaz? Al-mujtahid. Kat sini. Ha. Kita tambah alif lam kat situ. At-talib al-mujtahid. Ah, uh, mm -hmm. salah. Langsung Keningan markat anak -anak tak eh. sikit pun. Ah. Ha. Ini baliklah ah ha. ha. tak ada sikit pun. Tidak ada kasihan, belas kasihan sebab dia bukan ayat. Nah, <laughs> ha. yang okay. dikatakan okay. ayat semua mesti satu ada alif lam kat depan, satu lagi tak ada alif lam. Mm -hmm. Okey. Ha. kalau dia contoh kalau depan tak ada alif lam mm -hmm. Ha, kalau talibun mustahidun nah contohnya dia, dia tak ada alif Lepas tu dapat uh -huh. okey okey jap <laughs> okey contohnya talib al mustahid pula pun uh -huh. juga tak jadi ayat ha, dia baru tarakib belum jadi ayat okey kalau dia buat talibun dua-dua tak ada alif lam uh -huh. juga tak jadi ayat lagi okey anak-anak ha, kena hati-hati untuk pengguna gunaan alif lam ini ha, kalau nak selamat tambah hua je lah ha, gunakan hua ha. Ha, ustaz tak ustaz nak selamat boleh guna hua ha, tapi bila ada kana ha, dia dah, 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 dah tak kena lah ha, eh. ha. sebab tu ustaz bagi okay, contoh ingat ni ayat mesti depan ada alif lam kalau depan tak ada alif lam dia bukan ayat, itu je pegang kat situ ha, tapi kalau dua-dua ada alif lam pun bukan ayat juga Ha eh depan ada dalam kedua tak ada dalam Pegang itu eh. Ha, saya sebagai contoh ayat yang mudah ni supaya kalau tambahkan na, tambah inna. Okey, begitu juga kalau kita jadikan dia fi'il mudhari', eh, eh sorry, ah uh, jumlah ta'liyah. Okey, kita tambah kata ba' depan dia. kutiba kalau fi'il okay, majhul uh, ni yang dua ni benda yang sama. ini sama dengan ni. Okey, yang ini ha okay, semua tu sama dengan. Ya, okay, perhatikan eh. Macam bila kita pandai tadi, dia jadi tak banyak sebenarnya. benda yang sama. Okey. Okey, mudah ha, ni kena tambah sikitlah sebab usah nak tunjukkan penggunaan waunun ni. Ha dengan bila nak dibuang waw alif ni. Okey, usah nak buat lam uh, yadrusu jadi negatif pula ayat tu. Ha, sebab tu ustaz gunakan lian jahu. Boleh atulab layad rusu. Ha, tapi jadi negatif. Ha, satu lagi dapat juga penggunaan li. Ha, ni memang dalam sukatan li ni. Eh. Ustaz kenapa uh, ayat negatif tak boleh terima ke ustaz? Ha, macam ini ustaz. Ha, tak adalah. Boleh je tak ada masalah. Uh, <laughs> Cuma uh, macam <laughs> tak sedap lah. Tak sedap lah. Betulnya kalau macam budak satu, buat ayat negatif boleh. Boleh tapi tak tak, ada kesalahan lah. Maksudnya Boleh, tak ada bangkau lah. lah. okay, okay, Mana tahu tak ada, tak uh, no idea tak bangka, Ustaz. no idea tu Kita, Ayah, ah, boleh, boleh tak ada masalah nak buat ayat negatif ah, Cuma Ustaz bimbang Jadi doa pula Lam yang tak belajar terus <tuk> eh? okay. <tuk> jadi siapa yang ni Ayat-ayat yang Ustaz buat ni ah, Awak sebut hari-hari Mudah-mudahan Inilah hasilnya. Ha, secara tak langsung ianya adalah doa. Ha, pelajar yang rajin. Pelajar yang belajar sentiasa belajar. Sentiasa belajar dapat kejayaan. Pelajar yang malas tak belajar. Ustaz ha, nak. Ianya jadi doa. <coughs> Boleh ustaz nak bagi contoh ayat-ayat yang -ayat negatif. Lam ke apa. Tapi itulah. Ya, bimbangnya jadi doa. Okey baik. Ha, uh, jadi ustaz nak tunjukkan ayat ni awak hafal. Itu je. <coughs> ha, tapi hafal ada teknik. Aa, bukan hafa buta. Jumlah fiha mutadak marfuq atau talib mujtahidun. Jumlah fiha khabar marfuq atau talib mujtahidun. Aa, dia jadi lambat macam itu. Aa, tengok. Aa, dia kena perhatikan semua. Okey. Mana nak tambah. Mana yang nak dibuang. Aa, macam itu cara belajar. Aa, begitu juga dengan ayat-ayat ni semua sama juga. Bila ada soro in, uh, inna lakinna. ni. La talibakaslan. Ni, aa, ni ayat ni jadi ayat positif lah. Eh ah uh, ustaz tak guna mustahil eh uh, kalau ustaz la tal mustahil ah uh, tu takut takut jadi doa buat uh, tak tak bersungguh uh, jadi ustaz tukar kaslan uh, tadi ingat ada kusala ah uh, jadi manalah tahu ada soalan uh, perkataan serti berlawan sekurang-kurangnya kita dah dapat eh kaslan lawannya mustahil uh, eh okey sama juga ini tengah talim punya tajuk tadi tengah tempat sama kaedahnya hafal tengok semua dulu. Ha, jangan hafal satu-satu-satu. Jadi lambat. Awak tengok semua mana yang perlu tambah, mana yang perlu dibuang. Ha, pada setiap tajuk. Ha, bagi nombor-nombor. Ha, bagi cadangan lah. Nombor-nombor ni awak guna fill falsely berapa pelajar. Ha, dia tengok lah. Ha. Walaupun kalau kita fikir macam tak logik lah. 500 kan dalam kelas. Ha, tak apa. Tak ada masalah. Ayat ni, ayat ni boleh je. Eh? Okay. Ha, Ustaz nak singkatkan masa sebab dah masuk pukul 10 ni. Ustaz Ahdiat dah menunggu aja ni. <laughs> okay, baik. Ha, ni kalau contoh soalan tadi. Ha, kalau awak perhatikan semua ayat-ayat yang Ustaz bagi. Okay. Ha, ni kalau tarakib. Okay, ni kalau tarakib. Ini ayat yang kanan ialah ayat yang kalau anak-anak memahami maksud perkataan. Ayat yang kiri ialah ayat-ayat yang sekiranya anak-anak tidak memahami maksud perkataan. Ha, so, yang kanan ni confirm lah dapat dua markah. Yang kiri, sekurang-kurangnya satu markah tu dah dapat. Ha, Mana kalau lima, dapat lima markah dalam tangan. Apa oh, dia? Bukan makan eh. uh, penuh, Ustaz. Kalau perkataan tu isim. bukan makan <laughs> penuh. Uhibu mudi ha, rumah rasa. Bukan makan penuh. Sekurang-kurangnya, Ustaz Sekurang-kurangnya. Ha, ada yang nak bagi dua, insyaAllah. Allah. Ha, oh, insya Allah. Nanti, nanti kalau saya kata lah, kata bagi dua, terakhir. semuanya buat yang ini. Ah, ha, itulah. <laughs> kalau saya kata dua, nanti semua buat yang ini. Ha. Okey ha, okay, sekurang-kurangnya satu markah tu dia dapat. Eh. Ha. Tu kira budak budaya yang last lah, last choice. semua dua lah yang Eh. Kan. Yes, last choice. Kalau dia tak faham. Eh. Ha. Okay. Okay. Ha. Kalau rogi, eh, kalau fi'il, kena pasti eh, ini isim isim tambah uhibbu kalau uh, kalau fi'il okey letak at dekat depan lepas tu letak ijtihad ke uh, najah ke dekat belakangnya okey uh, nota ni ada di dalam buku eh anak-anak kalau anak nak baca tu ada kaedah ni tapi kaedah ni adalah kaedah terakhirlah ha uh, contohnya amal tatuwa ini uh, kalimah ni kita dengar di penghujung-penghujung tahun kita dengar silap-silap uh, tak dengar langsung apa benda lah binatang. Ha, tambah uhibu. Kita tahu di isim. Uh, yang ini dapat markah. Sekurang-kurangnya satu. <laughs> Okey. Yang ini uhibu musyarikul musabakah. Okey. Ha, ini sekurang-kurangnya satu. Tapi sebab ada kesalahan. Kesalahan. Uh, nahu patut ni musyariki ni dapat setengah. Dapat markah juga. Uh, daripada kosong. Okey. Ya bahasu. An. Ni fi'il kan. Okey. Ya bahasa so an. So letak tolip depan, an najah dekat belakang. adalah markah ni sekurang-kurangnya satu. Uh, Ustaz, Nampak tadi Ustaz anak, -anak, pasal, anak, -anak? Sebut uh, pasal yang pasal kanan ni semua ayat yang betul ku, tu. lah. Tu? Ini yang faham. Ustaz yang pasal musyariku tu Ustaz. Uh, bolehkah hmm. kita ubah? Dia beri musyariku hmm. al-musabakah. Tapi kita buat ayat uhibu musyariki. Adakah boleh atau tidak kita mengubah tata bahasa je mengikut ayat? Okey, dia ada mazhab dua mazhab ni. Satu mazhab boleh, satu kata mazhab tak boleh. Okey. Okey. Yang ustaz bagi contoh ni mazhab yang boleh. Okey. Hmm. Kalau mazhab tu mazhab tak boleh, okey. Okey, ni satu hmm. kaedah lagi. Kalau isim eh ada, satu guna muhimun. Okey, ataupun mufidon kalau tak salah dalam buku ada kan? Hmm. Ha, muhimun ataupun mufidon. Okey, contohlah kita guna mazhab yang tak boleh tadi. Okey, kita guna hmm. musyarikul musabaqah muhimmun. Betul eh? Hmm. Dia buat macam gini anak-anak. Dia tak faham masa musyarikul musabaqah. Okey, dia dapat markah tapi tolak setengah. Hmm. So, berapa markah dia? Ha, dia tolak setengah lah. Ya? Berapa markah saya tak boleh beritahu. Hmm. <laughs> Okey. Boleh anak-anak? Eh, okey jadi kena kalau dah kalau tahu maksud buat ayat yang betul. Ha ni kalau tak tahu tahu maksud. Okey. Dan soalan yang ketiga. Dah pukul 5 minit. Okey, baik. Uh, ada dua bentuk. Uh, berdasarkan analisa yang kita buat dan juga contoh yang telah diberi oleh uh, pelbagai periksaan. Ha, satu datangkan contoh bina wazan. Okey satu lagi Okey, jadikan isim fa'il ataupun isim maul ataupun isim alah ataupun masdar. Kemudian buat ayat. So dia ada dua arahan. Ha, ingat eh ada dua arahan ni Ustaz Bimbang ni. Dia tidak apa dia tak tak alert. Ada dua arahan. So dia buat ayat aja. Contoh dah ada dalam. Tolak satu satu markah. Ataupun dia bagi contoh saja tanpa membuat ayat. Juga tak ada markah. So, Ustaz kesian yang dia buat ayat. Betul. Wazannya. Dapat satu markah. Sebab dia tak datangkan contoh dulu. Jadi, kena faham arahan anak-anak. Datangkan contoh dulu. Jadi, untuk selamat. Jadi, untuk selamat. Kita ringkaskan. Ha, buat macam ni. Ha, buat petak terus. Buat kotak terus. Eh, buat kotak terus eh. Ha, jadi selamat. Ha, so petaknya macam inilah. Ha, contohnya wazan kalau wazan lah kalau dikata fa'il fa'il lah. Ismul fa'il dia kata ismul fa'il. Ha, contohnya buat macam inilah. Okay. Ha, ini contoh ha, you fa'ilu ha, so datangkan satu contoh yang anak-anak uh, selalu dengar perkataannya ataupun kalau tak dengar Cari ha, carilah fiil yang ada dekat dalam teks tu yang bunyinya yufailu. Eh. Kalau tak ada tak apalah. Eh, ha, cari ala. Akrumanin ustaz bagi contoh yang fiil yang mudah-mudahlah ni, eh. Tak tahulah kalau yujahidu ni payah. Eh, ah ha, ni contoh-contoh yastafilu. -contoh, Okey. Baik, untuk membuat ayat sekiranya contoh yang awak beri ni ustaz minta awak bagi contoh yang awak faham supaya mudah nak buat ayat. Ha eh. Kalau contohlah contohnya awak bagi fiil yang awak tak faham. Contohlah yujahidu ni tak faham. So nak buat macam mana? Ambil kaedah tadi. Letakkan talib dekat depan. Okey. Letakkan PL ni dekat tengah. Letakkan Al-Ijtihad ke, Al-Najah ke, dekat belakang. InsyaAllah lah ada markah. Walaupun tak berapa tepat, ada markah insyaAllah. Dia tak salah terus. Okey, biasanya Yujahidufi kan? Yujahidufi Hidufi. Okay. ada, ada sikit kurang lah. Eh? Contohnya Akroma tak faham, Ah at-talib akroma. ijtihad adalah markah walaupun ha, tak penuh. Okey kalau isim yang awak datangkan tu tak fahamlah contohlah maftuh ni tak faham. Okey. Okey. Okay, kalau tak faham ha, buat muhimun dekat belakang dia. Al-maftuh muhimun. Ha, apa benda pun tak faham maksud dia. Ha, tapi ada markah ha, sebab dia dicira ayat walaupun ayat tu macam tak masuk tak tak tak, logik lah. Tapi nya ada markah sebab dia dikira ayat. Ha, cuma markah tak markah tak penuh. Ingat eh, kalau fail tak faham, at-talib, fi'il, isytihad ataupun an-najah. Kalau isim tak faham, letak muhimun ataupun mufidun di belakang. Itu antara kaedah lah. Ha, yang boleh memberi markah kepada anak-anak. Tapi kalau contoh-contoh contoh yang awak beri ni awak faham. Ha, macam contoh yang ada pada paparan ni, tak ada masalah. Okey, itu saja untuk bahagian A. Sasaran berapa markah? Kalau nak dapat A tolak, mesti dapat 20 markah. Okey, Ustaz uh, saya rasa ini cukup. Dah pukul 10.09. Uh, Ustaz, uh, Ustaz serahkan balik kepada Ustazah. Minta maaf di atas segala kekurangan. Okey, Alhamdulillah. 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 Uh, kita telah selesai uh, sesi pertama. Ustaz asfah syukuran jazilan atas penerangan yang cukup jelas tadi anak-anak eh, semua ya. Uh, kalau tak tahu pun ustaz ada aja, aja, apa, ajar cara macam mana Kau tak tahu makna pun ada cara nak buat ayat So yang penting anak-anak Jangan kosong Jangan kosong Jangan tak cuba Kena tulis Ayat yang ustaz dah bagi dah Ayat yang last choice Oh ibu tu paling senang nak ingatkan Jadi yang penting cuba jawab Anak-anak nak lulus senang je kan ustaz kan Kena jawab soalan Jangan kosongkan kertas jawapan tu sebenarnya nah, Okay nah. Nah, jazilan. Nak lulus senang Nak A ada yeah. kena lulus lebih sikit Ya, nak lulus senang. Nak cemerlang ni kena usaha Memang lebih ]lah sikit. Nak... Betul Ustaz? ha, ha betul ha. <laughs> lah. Biasa. Memanglah kena usaha lah Jadi... nak dapat A. <laughs> Betul-betul Jadi anak-anak semua ya uh, Ustaz harap semua uh, Untuk sesi pertama Kita dah selesai Bersama Ustaz Farizan, Syukran Ustaz Jadi uh, Ambil eh, Untuk yang cemerlang ke Yang nak lulus ke Semua Ustaz dah terangkan tadi Secara Kesimpulannya Nak lebih detail Anak-anak boleh Rujuk semula Mana-mana uh, YouTube uh, Daripada Johor punya Akaun ni Untuk ulang balik Apa yang Ustaz Terangkan sebelum ni Dan hari ini So Dah tunjuk. Macam-macam Jadi Ustaz syukur Ustaz Asmarizan Di atas perkongsian Moga Ustaz dan keluarga Semua diberi kesihatan yang baik InsyaAllah Diberikan Dimurahkan rezeki InsyaAllah Ustaz Jadi Anak-anak jangan ke mana-mana uh, Dalam tempoh pukul Sepuluh Sepuluh minit ni Hingga sepuluh setengah Dah waktu untuk Tenangkan otak Waktu untuk Kita Siap apa uh, Mudahkan Urus uh, Menguruskan Segala apa-apa Yang lapar ke apa Tapi Ustazah Bersama akan Kekal bersama anak-anak Bersama dengan aa, seorang lagi ustaz Yang nak santai-santai Nak relakkan otak Saya tahu sekarang ini termasuk Anak-anak murid saya di SMK Segamat Selalu setiap malam dan sebagainya Otak penat Jadi untuk kita dengar sesi kedua Bahagian bar dan gym Anak-anak boleh berehat dulu Rehatkan otak sambil-sambil Kita dengar daripada Alfa dan ustaz Akhdiyat, ya. Ustaz Akhdiat akan bersama kita dalam tempoh iklan ni, iklan eh untuk rehatkan minda, ahli wasan hadiat, ha? Kita ah, uh, usaha hadiat. ini uh, kita punya artis, artis negeri Johor eh, artis bahasa Arab negeri Johor <laughs> yang sangat uh, apa? <coughs> banyak dalam YouTube Ustaz Akhdiat, lagu-lagu untuk mengingatkan lagu-lagu untuk apa dalam bahasa Arab. Jadi anak-anak dengan dengan Ustaz Haji ni pandai main gitar, pandai dengan suara sedap. Jadi hari ini kita rehatkan minda sebentar untuk kita sambung sesi kedua bersama Ustaz Hadi. Ustaz Hadi daripada sekolah Ustaz boleh saya serahkan pada Ustaz. Ustaz boleh berkenalan tadi dan terus mula Baik. apa Ustaz nak kongsikan dengan kita semua insya-Allah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, syukran jazilan ila al-ustazah Zuliana. Alhamdulillah pada pada sekalian. Eh, uh, bersyukur kita kepada Allah Ta'ala kerana pada hari ini eh, dapatlah diadakan eh, seminar teknik menjawab bahasa Arab lah. Yang diadakan khas untuk Negeri Johor untuk anak-anak sekalian. Jadi untuk sesi yang Berikutnya ini Ustaz diberi peluang untuk memperkenalkan sesuatu Berkongsi sesuatu kepada para pelajar Iaitu berkaitan satu cara ataupun teknik Bagaimana kita boleh belajar Khasnya dalam mata pelajaran Bahasa Arab lah Dalam keadaan yang seronok Dalam keadaan yang santai Dalam keadaan yang sangat menghiburkan Jadi Sebagai uh, sebagaimana yang anak-anak tahu eh ada banyak cara-cara eh, kaedah ataupun teknik pembelajaran yang telah diperkenalkan oleh para para asatizah sekalian yeah. jadi eh uh, di antara eh teknik dan yang ustaz akan perkenalkan pada hari ini ialah teknik yang berasaskan lagu eh teknik yang berasaskan lagu ataupun aktiviti nyanyian yeah. Okay, Ustaz Papa akan slide sedikit. Yeah. Oh, sebelum tu Ustaz terlupa eh yeah. Nama Ustaz ialah uh, Ustaz Ahdiyat bin Al-Razi. Uh, AKA itu apa? AKA itu uh, also known as... Uh, also known as... Uh, Okey, uh, ustaz musical eh nama ustaz musical tu ialah nama ustaz punya channel lah, ya. Yeah? Uh, malu nak ngaku <laughs> tapi ada lah channel, okey eh. Baik. Ada banyak tuan uh, tu anak-anak boleh kepada channel, ustaz akan masukkan channel ustaz Hadiat dalam chat. Jadi bolehlah tengok kalau boring-boring tu, uh, boleh dengar dengar ustaz Hadiat menyanyi insya-Allah. Boleh, ya. Yeah. Uh, terima kasih ustaz Zuliana kerana sudi mempromosi. Baik, ya. Jadi uh, ustaz percaya, eh, semua pelajar suka lagu, eh, termasuklah ustaz Juliana. Eh. Jadi kita boleh sebut suka ini uh, dia subjektif. Eh. Ada orang suka nyanyi, ada orang suka uh, melodi, eh. ada orang dia suka kepada lirik yang kritis, eh. dan ada juga dalam kalangan kita yang suka lagu kerana lagu itu ada memberi kesan dalam hidup kita. Kan? Eh. Uh, eh. Dengan sebab, sebab lagu tu kita teringat zaman zaman kita persekolahan. Eh, kalau zaman ustaz tu, kalau dengar lagu Isabella, eh, nyanyian Kumpulan Search, sampai sekarang ustaz teringat zaman sekolah ustaz, Cikgu ni siapa, zaman nakal ustaz, eh, main guliyah, ha, semua tu lah. Yeah, jadi semua orang suka kan lagu. Eh, dalam apa juga keadaan hidup kita ini suka kan benda-benda yang cantik. Jadi lagu ialah satu benda yang cantik dan kita semua suka ya. Yeah? Baik. Kenapa lagu eh sesuai untuk diajarkan dalam bahasa Arab ataupun dalam pembelajaran secara umumnya ah eh mengapa lagu? Ah tadi Ustaz pertama dah sebutkan kan? Yeah, sebab semua orang sukakan lagu. Ya, yeah? tak kiralah apa jua lagu. Ha, cuma untuk pelajar pelajar sekalian, Ustaz nasihatkan kalau nak suka lagu, pilihlah lagu yang berman faad, eh? dan yang kedua apa dia melodi pada lagu boleh membantu kita untuk mengingat pembelajaran, mengingat tajuk-tajuk yang kita belajar, eh? mengingat sesuatu yang kita telah faham. Eh? Ha, contohnya lah, Ustaz Pami, paling mudah sekali lah. Eh? Kalaulah al-asma al-husna itu kita hafal secara eh uh, tidak ada lagunya, tidak ada melodinya alangkah payahnya kita uh, nak ingat lagu tu. Betul tak ustaz? Ah uh, betul ustaz. Hmm tapi <laughs> Sekarang bila cara ni sudah semuanya. Ha nah, senang nak ingat eh di dikuatkan pula dekat televisyen ada videonya, ada kalimahnya, maka semua orang boleh hafal, boleh berzikir dengan nama-nama Allah. Ah, kalau ya. nak hafal saya saja 99 nama, wow memang amazing eh sangat payah. Okey. Seterusnya yang ketiga, eh ah uh, segi industri aspek bahasa bila kita nyanyikan lagu-lagu, eh aspek bahasa terdapat pada lirik dan dan dalam lirik lagu biasanya bahasa yang digunakan ialah bahasa yang ringkas-ringkas sahaja, bahasa yang mudah-mudah sahaja, simple-simple sahaja. Uh, kan satu baris ayat tu ada tiga empat perkataan, lima perkataan, kadang-kadang dua -kadang perkataan diungkapkan berulang-ulang, ulang-ulang. Aku tanya apa khabar, aku tanya apa khabar, kan? Eh, Diulang-ulang, eh. Maka mudah untuk kita ingat dan mudah untuk kita ubah su suai, eh. Macam yang kedua. Betul? Ha. Betul, betul. Eh, dan yang keempat ialah ianya fleksibel. Apa makna fleksibel? Ah, eh, pajak pelajar kena tahu istilah ni. Fleksibel ni maksudnya ialah kita boleh gunakan lagu itu nyanyian itu di mana mana pada bila-bila masa dalam apa juga keadaan ingat ha, jangan dijamban sahaja eh ha, kan tiba-tiba awak dengar lagu nyanyi kat tandas ha, bahaya nanti ada insan lain yang berduet dengan awak ha, kan eh, seram nanti. Okay, jadi kita boleh time masak nyanyi dengar lagu. Time kita bawa kereta nyanyi dengar lagu. Sambil tunggu ayah ambil lepas sekolah boleh dengar lagu. Lebih-lebih lagi kita ada hand handphone. Yeah. Okay. Jadi kita gunakanlah untuk mendengar benda-benda berfaedah. Antaranya mendengar lagu dan kita boleh nyanyilah sama-sama. Kalau tak sedap suaranya tak apa. Eh. Nyanyi pelan-pelan untuk sedapkan telinga sen sendiri. Okay. Dan yang kelima, Sebenarnya banyak eh. Yang kelima ialah dengan lagu juga kita boleh memperbagaikan aktiviti. Ha, pernah tak para asatiza, eh, cikgu-cikgu anda semua gunakan lagu dalam kelas? Macam mana mereka gunakan? Ha, eh, sebenarnya kalau dalam aktiviti bahasa, banyak sekali benda-benda yang kita boleh gunakan uh, daripada nyanyian ataupun lagu lah. Eh, dan yang selalu kita buat ialah kita nyanyi sama-sama eh berkaitan kandungan mata pelajaran. Okey. Kalau uh, untuk cikgu-cikgu eh kita boleh gunakan lagu eh contohnya seperti uh, kita boleh buat macam pertandingan sambung lagu eh betulkan kesalahan pada lirik, pelajar dengar, cikgu bagi lirik yang salah. Kemudian pelajar dengar, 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 oh, tengok lirik cikgu ni, lirik cikgu ni salah. Jadi kita betulkan eh. Apakah yang betul yang kita dengar dan kita boleh betulkan. Penuhkan karangan, tukarkan kandungan isi, Dirik lagu. Eh, Dalam dirik lagu ada ayat, saya pergi sekolah naik bas. Eh, Kita tukarkan ayat. Eh, Saya pergi sekolah naik kereta Tapi Kata pelajar-pelajar SMK segamat. Kan? Okay? Jadi ada macam-macam aktiviti yang kita boleh gunakan termasuklah buat persembahan, eh? buat pentomen eh? dan lain-lain lah. -lain lagi. So ada banyak. Eh ni di antaranya lah. Eh memang ustaz pun uh, uh kepakaran ni ialah bidang ni ni lah. Yeah. Uh, baik. Seterusnya. Laju sangat ke Ustazah? Okey Ustaz. Tak ada masalah. Okey cantik-cantik. <laughs> Okey. Baik. Okey. Isunya ialah uh, untuk bahasa Arab ini. Apa isunya? Isunya ialah lagunya mana? Lagunya apa? Di mana hendak mendapatkanlah lagu. Ha, lantaran soalan-soalan inilah yang menyebabkan Ustaz ha, terpanggil Orang kata diberi hidayah lah eh. Seolah-olah macam satu wake up call eh, Untuk membuat uh, usaha bagi membantu pelajar Menggunakan lagu dalam nyanyian Ataupun dalam lagu lah dalam pembelajaran ha, Alhamdulillah eh, Allah ada kurniakan Ustaz sedikit kepandaian ha, Betullah kata Ustazah tu eh. ha, Ustaz pandai sikit-sikit main gitar Eh pandai sikit-sikit nyanyi eh pandai sikit-sikit buat lirik eh ah, alhamdulillah eh itu ah, ustaz tapi kalau anak-anak kita ni kan anak kita ni apa dia buat lirik dia nyanyi lagi senang ingatkan ustaz dia yang yeah, buat betul, dia nyanyi betul tak, ustaz? itu ha. yang bagus sebenarnya itu namanya kita gunakan lagu sedia ada dan kita sadurkan dengan lirik kita sendiri Ha, eh? Dan lebih bagusnya juga ialah pelajar-pelajar uh, dia memang suka lagu tu. Eh? Memang, memang minat melodi tu lah. Eh? Ha, okay. Cuma uh, tadi eh, lagu apa di mana tadi. Ha, sekarang ini ustaz sedang usahakan lah ha, untuk dapatkan lagu-lagu ini. Eh? Yes, sebahagiannya eh? sedang sedang juga lagi ditambah-tambah tu. Bolehlah datang ke Ustaz punya channel ha, Nampak tu? Ya? Eh. Ustaz Musical ya? Eh mula-mula nak -mula letak nama ustaz muzikal ni rasa macam berdosa pula eh. <laughs> kan. Ah, tapi itulah nak kata kata pengetua saya, eh, pengetua saya kata, letaklah nama yang catchy-catchy yeah. dia kata. Ah jadi ustaz pun letaklah ustaz muzikal eh. Yang ha, senang musical. orang kenal ustaz. Yeah, ya senang untuk orang kenal bahasa Arab eh. Ada lagu bahasa Arab dan ada juga sikit-sikit lagu pendidikan Islam Ah ha, tapi banyaknya lagu bahasa Arab insya-Allah. Baik. Ya, ini channel lah. Nanti Ustazah Juliana dia nak masukkan apa tu? Dia punya address eh dekat ruangan chat. Terima kasih Ustazah. Ya. Yeah. Okey, nanti Ustazah pun kena nyanyi juga ya. Yeah. Okey. Seterusnya, ah ini dia. Ah, inilah antara lagu-lagu yang dapat terdapat dalam channel YouTube Ustaz lah. Ya. Uh, ya. Yeah. Yeah. Ah. Ya, ya. Ah. ustad Ah ha, nampaknya ustaz Ahdiyat dia dah terdiam seketika Ustaz Ahdian okey tak tu Ah uh, ustaz nampaknya ustaz terdiam seketika ya uh, memang sekarang ni uh, tengah saza pun dalam keadaan yang uh, Allah uji ya yang keadaan Allah uji sekarang ini dengan line yang agak slow ya yeah, ayo okey tak semua cuba bagi komen sikit dekat dekat luangan chat tu apa berlaku uh, tiba-tiba Ustaz Hadiat dah hilang ni uh, jadi tak apa kita sementara tunggu Ustaz Hadiat masuk Ya, jadi uh, meh kita sama-sama boleh komen dekat bawah apa berlaku. Saza pun uh, Allah uji, sekarang ni Allah uji dengan line yang sangat uh, apa diuji dengan line. Saza pun guna tiga line, satu per satu line dah ada masalah, Ustaz Hadiat pun dah dah hilang. Tapi sementara tunggu Ustaz Hadiat oh, okay on, ah uh, jom kita dengar dulu uh, apa lagu, lagu daripada Ustaz Hadiat ya antara contohlah Ustaz Hadiat punya lagu ni insya-Allah. Jadi kita tengok lagu Ustaz Hadiat insya-Allah. Okey. Okey. Okey, tak boleh komen tak dekat ruangan chat tu macam mana line okey ke tidak. Kami di sini minta maaf ya semua penonton. Line kami okey. Line ustazah yang tak okey ni Najah Syahira. Line ustazah, line ustaz Hadiat yang tak okey ni sebenarnya ni. Allah uji sekarang ni line kami ni uh, bermasalah ya. Untuk kita uh, Ya ada masalah sikit line ni Minta maaf semua Ustaz Hadiat pun Ada masalah nak masuk Jadi kita dengar dulu Sekejap ya Line pun masalah ni Allahu Akbar uh, Sekejap nak nak ya Harap, Harap. Harap. kali ni okey Okey Allahu akbar. Lainnya putus tiba-tiba. Ya, eh, maaf. Ya, selesai. Ya, selesai. Ya, selesai. Ya, selesai. Okay, ya, okay, okay, Ustaz, Ya, selesai. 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 Ya, okay Ya, selesai. Ya, Okay Ya, Okey, baik. Ah uh, tadi dah sudah senaraikan lagu-lagu yang ada dalam channel Ustazlah, ya. Yeah. Baik. Seterusnya, uh, ramai yang bertanya bagaimana nak gunakan, ya, yeah. nak gunakan, ya, yeah. nak beramal dengan lagu-lagu bahasa Arab lah, ya. Yeah. Okey. Uh, oleh kerana kita fokus kepada tetaan 4 dan 5 ini, Ustaz bagi satu tips yang paling mudah sahaja iaitu dengar ataupun nyanyi dan tonton Berulang-ulang mudah saja dengar nyanyi eh, dan tonton berulang-ulang. Eh. Ha, kalau anak-anak ustaz di sekolah ustaz wajibkanlah ha, ada lagu hari Ahad, ada lagu hari Isnin sampai lah hari Kamis, hari Jumaat sebab ada enam lagu saja, maka itulah lagu yang ada dulu, maka mereka akan dengar dan mereka akan nyanyi dan tonton berulang-ulang paling kurang. Uh, sekali. Kena tonton sebab kenapa? Kerana ianya video. Ada maklumat-maklumat yang perlu pelajar fahami. Eh contohnya macam di hadapan tu eh. Itu saya ambil uh, satu petikan lirik lagu daripada tajuk Mudhari. Mudarik. Eh. Ustazah boleh saya nyanyi? Ustaz kita uh, boleh. Saya memang saya ke, uh, ya, ya. Saya memang nak persilakan Ustaz menyanyi Sebab kita okay. dah masa dah tinggal lagi Satu minit Ustaz Saya Baik. nak Ustaz nyanyi live Ustaz Saya nak nyanyi okay. Ustaz nyanyi live ha, Boleh, Ustaz? Tapi saya tak ada bawa gitar lah ya Okey ha, ini lagu PN ya. Baik Bismillah ya? Janganlah sangkut okey Bismillahirrahmanirrahim المضارع مرفوع مرفوع بالضمة المضارع مرفوع مرفوع بثبوت النون المضارع مرفوع مرفوع بالضمة المضارع مرفوع مرفوع بثبوت النون المضارع مرفوع إذا لم تسبقه اهدى من أدوات النصب والجزم اهدى من أدوات النصب والجزم Itu je. Eh? Ah, Alhamdulillah. Syukuran <laughs> jazilan Ustaz. Ah, Okey anak-anak. Uh, boleh Ustaz Sada masukkan uh, link YouTube Ustaz Ahdiat. Kalau nak dengar lagu-lagu sambil-sambil lah otak tu nak dengar Ustaz Ahdiat menyanyi kan. Tak yang Ustaz nyanyi tu yang masuk peksa. Anak boleh lekat dalam kepala. So masing-masing ada cara belajar masing-masing. InsyaAllah. Okay. Uh, Mudah-mudahan Ustaz dia Allah. Terima kasih Ustaz berkongsi pada kami. Sama-sama Ustaz. Assalamualaikum uh, semua. Mudah-mudahan anak anak-anak dah berehat dengan lagu dengan suara usah hadiah dengan suara dia yang the slow motion pun tu ha dah mula insyaallah bersemangat kembali untuk kita ke sesi kedua syukran usah hadiah. Ustaz Uh, bersama kita Ustaz ada Ustaz ni. Ada Ustaz Selamba ni. Ustaz Selamba ni juga penyanyi ni Ustaz ni. Uh, Ustaz uh, nah, Selamba pun ramai-ramai yeah. Ustaz kita penyanyi, -penyanyi ni. Uh, Mudah-mudahan semua Allah Ta'ala rahmati semua insyaAllah Ustaz. Boleh Syukur buat Ustaz boleh buat kolaborasi insyaAllah. insya okay, ya insya insya betul kolaborasi negeri Johor dan Ustaz Selamba insyaAllah. <laughs> okay. Syukur Ustaz. Okey. Okey okay. okay, anak-anak, um, sekarang ini uh, kita kepada sesi yang kedua. Okey, kita sesi yang kedua bersama dengan Ustaz Fahrul Razi. Okey, itu dia Ustaz Fahrul Razi sudah dan bersedia untuk menyampaikan perkongsiannya dan Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan Ustaz Fahrul Razi diberikan ilham yang masuk presen dan Ustaz akan terangkan pada kami. Anak-anak boleh ingat semua Ustaz-Ustaz bersama kita dan anak-anak. Ya Allah, sangat kita doakan mereka antara doa yang dimakbulkan Allah Allah Taala bagi ilham pada me. mereka insya-Allah yang bakal diperkatakan itulah mudah-mudahan yang diberkati kita boleh ingat insya-Allah ustaz. Jadi kita tak insya payah Allah. tak perlu lagi nak amba, nak macam lebar nak kenakan ustaz Faurazi ni yang dah dah semua dah makruf dah maklum dah ustaz Faurazi daripada SMKA uh, Johor Baru uh, ustaz sihat semua ustaz eh? macam anak-anak di SMK Johor Baru ustaz. Alhamdulillah khair khair insya-Allah. Alhamdulillah, ha. insya Allah. Ha. Jadi, uh, jadi mudah-mudahan ya kita sama-sama ambil uh, perhatian untuk bahagian ba ya bahagian ba ustaz akan menyampaikan tajuk bahagian ba kefahaman dan seterusnya hingga pukul 11 suku jadi anak-anak dengar baik-baik uh, kalau tak faham tanya ha, tanya tanya semula apa yang tak faham dan mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya jadi ustaz tanpa panjang lebar saya serah pada ustaz untuk uh, menjelaskan menerangkan lagi apakah uh, teknik menjawab yang mudah untuk bahagian ba ustaz silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. terima kasih kepada Ustazah Zuliana selaku pemudah cara dalam program kita pada pagi ini. alhamdulillah kita telah selesai bahagian A ataupun bahagian alif dan sekarang kita akan masuk kepada bahagian ba. sekarang giliran saya untuk membincangkan bahagian ba insya-Allah. Sebelum tu saya nak tanya suara saya jelas ke? Ya jelas, suara, sangat jelas. Kalau Ustaz boleh terus sharekan tu, sharekan oh, slide, okay, slide Ustaz. Okey. Mudah-mudahan uh. line saya dan line okay. Ustaz juga jelas. Ni line orang nah. kampung segamat ni. <laughs> Kedekadang oh, okay. ni okey. Okey. Okay. Okay. Sekarang ni slide Insya saya Allah, nampak betul -betul. ke? Belum lagi kejap, jap saya, sekejap saya naikkan. Okey Ustaz. Ha, nampak. Okey. Dah dah Ustaz. Okey. okey alhamdulillah. Jadi sekarang saya akan memperkatakan mengenai ataupun bahagian ba berkaitan dengan al-isti'ad. Okey al-isti'ad. Jadi apabila kita bincang mengenai al-isti'ad ni perkara yang paling apa ni yang paling asas sebenarnya ialah kita perlu memahami dah nama pun bahagian al istiad, ha, itu bahagian kefahaman ataupun pemahaman eh. ha, memerlukan kepada penguasaan. Ya ini bermakna teknik-teknik kalau kita dapati di bahagian A tu sangat banyak tekniknya. Ha, kerana dia melibatkan teknik. Tetapi bahagian B ni dia melibatkan pemahaman. Ha, jadi menguji ha, penguasaan para pelajar semua terhadap ah ha, bahasa Arab itu sendiri. terutamanya dari sudut wakaf yang dimiliki. Okey, Taib. sebelum tu saya paparkan uh, di sini uh, berkaitan dengan bahagian bar ni. Eh. Uh, saya rasa slide saya tak nampak lah di sana. Uh, nampak eh uh, slide saya. Uh, saya nampak slide Ustaz. Kami nampak. Oh, betul kan? Uh, Okey. Betul-betul. Bahagian uh, bar kau Ustaz? Asyaksi, yeah, ya, al talimi -ta al-ishtima'i, al-mihni. Okey, baik. Ha. Okey. Okay, jadi, okay. Uh, kalau kita tengok dari sudut sukatan kita, uh, ini apa yang kita pelajari. Ini sebagai pengemudian ha, semua sedi sudah sedia maklum. Cuma mungkin uh, sebagai mengingatkan kembali ya, supaya fokus kita dalam pembelajaran iaitu perkataan-perkataan kita perlu kita kuasai dengan baik mengikut tema-tema tersebut. Yaitu tema yang kita pelajari ialah tema syaksi. Uh, seterusnya diikuti dengan tema uh, ta'limi, ta tema ijtima'i dan uh, tema uh, al-mihni. Okey, jadi ada empat tema tersebut. Okey, Uh, untuk uh, tema syaksi kita mempelajari eh uh, kalau uh, dalam buku teks kita ada topiknya iaitu mughamara riadhiyah tentang sukan, tentang anak yang baik, kun ibn baran, kemudian tentang al muhafaza al Irdi, uh, menjaga maruah. Uh, manakala ta'alimi tentang kesihatan, sihati sarwati, uh, bagaimana menjaga kesihatan dan juga dalam tema ta'alimi yaum at tasjil al jami'i. Okey, tema Ijtimai kita mempelajari tentang media sosial aa, ataupun rangkaian sosial melalui internet. Kemudian arifku bila hudud, aa, tetapi yang dikendaki di sini ialah program ke kemasyarakatan. Eh, ke Okey, dan kemudian masyuruh al-amal. Seterusnya, tema mihni profession pula kita belajar tentang pendidikan yang lebih merujuk kepada guru lah, profession guru. Al Muallim mudhi Ad Duro. Ha, ini lebih kepada hari guru ha, di sana. Kemudian ha, dalam mihni juga kita mempelajari tentang bagaimana ha, membeli belah ha, melalui internet. Ha, jadi ini saya maklumkan di sini supaya pelajar tahu fokusnya di mana perkataan-perkataan yang perlu dikuasai. Ha, jadi apabila pelajar menguasai perkataan ini sangat banyak kebaikan. Ha. Ha, pertama memahami ha, memahami uh, petikan dengan baik yang kedua sangat membantu untuk membuat karangan ha, nanti bahagian uh, C ataupun bahagian G nanti akan dibincang oleh sahabat saya ha, Okay, sangat-sangat membantu kerana penguasaan terhadap tema ini ha, sebab apabila soalan berkaitan dengan petikan petikan akan keluar berkisah kepada tema-tema tersebut bahkan sangat menjurus kepada tajuk-tajuk yang kita pelajari Kadang-kadang ha, teks itu pernah berlaku diambil daripada buku teks kemudian diolah sedikit. Ha, jadi ini sangat menguntungkan bagi pelajar yang membaca petikan di dalam buku teks. Okey, sangat-sangat menguntungkan pelajar so. Jadi ha, ingatlah para pelajar semua ha, buku teks itu penguasaan perkataannya sangat-sangat penting. Ha, nampak sikit saja buku teks kan? Gambar-gambar yang banyak. Tapi ambillah peluang ha, untuk menguasai dengan baik. Ha, terutamanya teks itu. Kita masih sempat, kita ada dua bulan sebelum bahasa Arab kita periksa. Jadi paling tidak 10 topik ataupun 10 petikan kita baca dan faham. Mengikut tema-tema. Ha, kalau pelajar amal itu insya Allah mari petikan sangat-sangat membantu. Tidak maksudnya pelajar hanya menjawab dalam keadaan tidak memahami. Kita tak nak macam tu. Kita nak pergi kepada A. Tadi Ustaz Farizan dah sebut. Kita bukan nak bincang nak lulus dah ni. Kita nak bincang nak dapatkan A insyaAllah. Okay. Jadi para pelajar, untuk seterusnya, saya akan memperkatakan lebih detail lagi. Okay. Okay. Uh, bagaimana kita nak menjawab soalan pemahaman. Uh, soalan pemahaman. Bagaimana kita sedia maklum uh, soalan pemahaman ni ada tujuh. Uh, tujuh anak ni soalan pemahaman ada ada tujuh. Kita ada tujuh. Jadi tujuh tersebut dipecahkan anak-anak kecil pula. Okey untuk soalan satu uh, berkaitan dengan uh, soalan pemahaman. Minta maaf soalan petikan tadi ada tujuh. Untuk soalan satu ialah soalan berkaitan dengan pemahaman teks. Uh, pemahaman teks. Eh? pemahaman teks. Uh, soalan uh, berdasarkan teks sebanyak uh, enam soalan akan dimuka, dikemukakan. Jadi bagaimana kita nak teka soalan ini? Uh, bagaimana kita nak teka soalan uh, teks ini? Sekarang saya akan tunjukkan teks terlebih dahulu. Haa. Uh, Okey bersama kita ni teks eh. Saya paparkan teks tu sekejap. Okey minta maaf eh. Okey. Oh dah ada kat sini. Okey, nampak semua? Ah ha, teks yang saya tunjukkan tu. Okey, semua boleh nampak eh? Ha? Okey, ini set yang ketiga eh, ha? set yang ketiga. Okey. Ah ha, mohon respon, nampak tak nampak ni? Hello. Ha. Ustaz, ustaz, saya nampak ustaz. Saya nampak ustaz. Uh, okay, saya, nampak, ustaz. Uh, saya bimbang suara tadi saya tu. Sampo ada gangguan juga kan? line. Ya, uh, sebab saya pun tadi terputus tadi. Terputus juga uh, saya okay, tadi okay. tu. Tiga-tiga laptop terputus. Susah okay. ustaz okey. Okey, okay Boleh <laughs> okay, boleh. Okey, anak okay. sila respon. Nampak tak? Okay kami di sini memang uh, sedang berlaku beberapa technical. Ustaz, Okay ustaz boleh hide ke kan, ustaz? Hide hidekan ah okay. uh, tu. Ah, uh, bas Okay okey. Okey. Okay. Okay, saya besarkan dulu ha. bersama dengan anak-anak saya ay. Ada set tiga ha, daripada modul kita yang pernah kita sharekan Okey ini soalan bahagian bar ni sebab saya nak fokus Sebab masa tidak mengizinkan saya nak terus ha, bagaimana kita nak menjawab soalan ni Pertama yes, that... saya katakan tadi kita perlu membaca soalan Ha ni membaca soalan eh Okey kita perlu membaca soalan Okey kita ambil tulisan ha sedikit Okey. Kita perlu membaca soalan ni. Baca soalan. Sebelum baca teks. Sebab kita nak dapat gambaran mengenai teks tersebut. Ha, jadi kalau saya katakan tadi, kalau pelajar dah menguasai teks dalam buku teks, subhanallah. Sangat-sangat memudahkan. Kemudian yang kedua, kita akan tandakan kata kunci ni. Kata kunci soalan. Ha, kata kunci soalan... Ha, kemudian kita akan ha, jika ada kata tanya yang di dengan huruf ja maka jawapan kita juga kita akan ambil huruf ja nanti kita akan tengok praktiknya okey so ha, kita pergi kepada ha, soalan tadi minta ha. maaf. Ha, soalan tadi eh okey sekarang kita buat terlebih dahulu kita membaca soalan ah ha, ni soalan Okey, ha, pelajar boleh tanda ha. para pelajar boleh tanda pada ha, teks masing-masing ataupun pada soalannya. Ha. Okey, sekarang apabila kita membaca soalan, contohnya mal muradu bitijarati al-iltroniyah. Okey, kita tandakan. Ha, ini ni soalannya ha. Apa yang kata kuncinya? Kemudian kita bulatkan ini kata tanyanya, ma. Ah okey. Ha, jadi ada dua perkara tersebut. Kita baca lagi uzkur. Oh ini yang dia minta. Uh, uzkur sebutkan. Ini dah biasa nak uzkur eh, daripada tingkatan satu lagi. Sebutkan ah uh, ni kata kuncinya ijabiyat. Okey. Biasanya soalan memang begitu. Kata tanya di hadapan. Biasanya. Uh, limaza tengok. Limaza ada. Limaza yakhtar. Oh ini kata kuncinya akan menjadi ha, uh, mukaddimah dalam menjawab nanti ya. Seterusnya man. Aa, kita ada man, mujrimu al-internet sebagai contoh okay, eh. Kemudian soalan kelima, ilama, kita bolakkan macam tu aa, Ini ilama, jangan tersilap baca, ada baca ilam pula aa, Jadi kalau baca ilam tu, aa, maksudnya kita aa, tidak menguasai kata tanya yang bersambung dengan huruf ja Ada berapa kata tanya yang bersambung dengan huruf ja Okey nanti saya tunjukkan berapa kata tanya tersebut. Ha, kemudian kita gariskan tu adil. ni. Ha, okey tu adil masyaki al-logistia allati yuwajihu az zabain Okey seterusnya soalan terakhir soalan ke-6 ha, ni soalan ke eh, pemahaman yang terakhir ni kaifa. Okey ini kata kuncinya. Kaifa nata'akadu min amnil mawaqi' atijaria. Kebiasaannya soalan bahasa Arab ni kata kunci ni ni jugalah yang ada dalam teks. So, sangat-sangat membantu kita Sangat-sangat membantu Jadi kalau pelajar yang tidak memahami teks dengan baik pun Dia boleh cari jawapan tersebut melalui kata kunci ini Bermakna tidak ada alasan pelajar tidak menjawab ke enam-enam soalan ini Wajib jawab eh Kita tak nak dengar Baik di negeri Johor terutamanya Apatah lagi seluruh para pelajar di tanah air kita yang mengambil bahasa Arab Mensia-siakan Mesti jawab. Ha, cari dulu. Walaupun tak faham teks ni. Bagi yang tak faham lah. Ha, tapi kita mengharapkan, kita mendoakan insyaAllah ha, semua para pelajar dapat memahami teks dengan baik. Okay. Berdasarkan uh, bacaan kita kepada soalan ni, kita mengetahui tajuk kita ialah pasal uh, tijarah elektronik. Ha, kita dapat gambaran awak. Oh, Tijarah elektronik ni. Pernah saya baca dalam buku teks ni. Mesti ni. Ha, jadi tengok. Ha, nampak gambaran dah ah barulah kita pergi kepada teks aa, kita pergi kepada teks okey apabila pergi kepada teks maka dinasihatkan kepada pelajar membaca sampai habis dan terus menandakan aa, di mana jawapan aa, pada aa, pembacaan aa, soalan tadi okey contohnya dimulakan dengan atijara al elektronia oh tadi ada soalan ah mal murab tijara al elektronia awal-awal sudah ada kan Ha, ini menjadi satu kata kunci. Ha, At-tijara al-elektroniyah ia amalia bayi wasira tahdus di internet bil wasail al-elektroniyah. Oh, saya rasa ada gangguan lah Ustaz Hello. Halo? Ya Ustaz, Ustaz. Okey, okey. Oh, macam, macam ada gangguan tadi, sekejap. Ya, ya Ustaz. Ah, uh, okay. ah, uh -huh, gangguan lain oh, tu. Oh, Betul terus, Ustaz. Okey. Betul, Ustaz. So, kita dah jumpa kat sini. Nampak? Yang pertama, Atijara al elektronia tadi. Kata kuncinya. Okay, kita gariskan dulu. Kemudian kita baca lagi. laqad asara atijaratu al elektronia masyhurah jiddan fi sanawati al-akhirah innali tijarati al elektronia ijabiyatin wasalbiyatin. Okay, tak ada kan? Tak ada kat sini. Sebab soalan yang kedua, ijabiyat. Uh, tapi ada dah perkataan ijabiyat. Uh, dia tanya soalan tadi, uzkur. Ijabiyat kan? Uh, kita baca dulu. Wa min abrazi ijabiyatiha al-qudrah ala at wal bai' fi kulli makan uh, fi kulli waqtin wa makan bila hudu. Uh, kita dah jumpa rupanya ijabiyat yang kedua. Uh, dan penandanya ada kat sini. Ha, uh, wa min antara abrazi ijabiyatiha. Antara kesan ataupun antara perkara positif uh, yang menonjol, uh, yang jelas uh, dalam penggunaan internet ni. Uh, ataupun dalam e-dagang lah. I e-dagang uh, uh, ini uh, ini al kudrah Alat tasawuf uh, kita dah jumpa kat sini tegariskan dulu uh, sebab yang ni biasa pelajar tahu ke kat sini Ijabiat ni innal tijarah al-elektronik ijabiah wasabiah ah e-dagang ini e-elektronik uh, ini ah uh, e-dagang ini mempunyai uh, positifnya mempunyai negatifnya uh, jadi yang ni yang lebih sesuai ya ada dua kat situ Okey, kemudian kita baca dulu. Ah ha, untuk seterusnya. Wa inna hadhil muntaja wasila wal bada'i ta'ti min syata'an hayl ala al mustahriku yakhtaru nan bada'i min asin. Oh ada tadi. Soalan kan? Ah ha, para pelajar yang melihat kertas soalan tu dia dia nampak soalan ketiga tadi. Ada soalannya lima ha, za yakhtaru al mustahlikun. Ah perkataan mustahlikun ada, perkataan yakhtar ada, perkataan bada'i ada, min asin ada. Ha ini sama seketul, hampir-hampir sama dengan uh, ha, soalan. Maka bermula daripada titik pula yang tu ah ha, jadi ini antara jawapan dia mungkin kita gariskan sampai titik juga. Ah ha, okey. Ah ha, itu soalan ketiga eh. Soalan keempat ah ha, kita teruskan lagi pembacaan kita. Ah ha, untuk ke-40 Wakazadi kalitijara salbiyat kasira minha ihtimat ta'arud. Ah soalan keempat tadi man mujrimu al-internet. Perkataan mujrimu al-internet eh. kita cari dulu minha ihtimam taruh li ihtiyal min mujrimi al internet oh rupanya ada kita jumpa pula kat sini ha nampak a ha. mislu sariqi ha ini kita gariskan sampai kat sini ha, nampak tu dah jumpa dah tu ada perkataan cuma dalam petikan kita ni dalam bentuk ha, majrur ha, majrur ha, tapi dalam soalan bentuknya marfu mujrimu al internet ha ya ada perbezaan sedikit Okay. Ustaz macam Tetapi nak tahu beza kadang kadang budak-budak ni masih keliru dengan yang kedua tu ustaz. Haulail mujrimun, ha uh, mujrimun juga. Ah uh, kalau uh, confused okay. nak ambil yang mana ustaz? okey, kita tengok dalam soalan dulu. Fokus dalam dia ada uh, tarkik idafi, mujrimu al internet. Ah uh, ini yang kata hmm. kunci yang terdekat. Yang ni mujrimu sahaja. Ah uh, okay. jadi insya-Allah jadi kita cari dulu yang terdekat yang hampir. Ah uh, yang ni jelas menunjukkan eh Okey, kemudian haula al mujrimun kita tengok soalan ke, uh, kelima pula. Mujrimu internet eh, ila ma tuaddi. Ah uh, ila ma tuaddi ha, ma tu al masyaki al logistiyah. Masyaki logistiyah ada tak? Kita baca dulu. Wal bil idafati ila zalika yumkin li zabain an yafhasul badai wal muntaja wa matlubal li tahqiqi jawdatiha wa asalatiha wa wajh. Tak ada lagi kat sini. Wa ahyan azabain muttaruna ila intizar limudda atwal mimma yatawaqqa bi sabab masyakil. Ah ada dah jumpa masyakil logistiyah. Tengok Hmm. Ah, tapi tengok-tengok tiba-tiba berhenti kat sini je. Ah, kita garis dulu bermula daripada titik. Ah, bermula daripada titik, ha, ah, daripada ayat dia. Ah, bermula daripada koma, ha, titik kat sini. Ah, ini ah, boleh jadi tak pandai kat situ. Okey, okay. Ah, kita garis dulu. Ha, ah, okay. Kemudian kita pergi kepada soalan yang kelima. Ah, soalan yang ke enam, eh, keenam, eh, yang terakhir. Ah, soalan yang keenam. Eh. Saya laju-laju, eh, minta maaf. Kalau tak faham boleh tanya. Okay, kaifa nata'akadu min amnil mawakek. Baca dulu, ada tak ada ni? Ha, soalan kelima dah dah selesai kat sini. Bahasa ni tertib. ah ha? Oh, bagus ni bahasa ni. Tertib, macam tertib sembahyang, macam tertib uduk. Ha, begitu tertib soalannya, ikut tertib semua. Kita cari soalan ke-6 pula. Kata kuncinya, amnil mawakek ati jariyah. Ada tak amnil mawakek? Ha, Faliza al-mustahlikin ayah tarisu. Daiman wa yahzaru hazran hina ma yataamalu fi at-tijarati at-turuniyya wa bi-dharib ila zalik lagi kat sini kita cari lagi mawake ah ha, takde kemudian sampai ayat fahazi oh ada kat ah ha, ni mawaki' at oh dahsyat yang ni eh ya. Ha, jadi mana jawapan dia ni? Jawapan dia berkemungkinan ha, kalau soalan kita tiba-tiba kita tengok jawapan dia dah sampai titik dah Kata kunci hmm. ni hmm. dah sampai titik Kita perlu paling kurang undur satu ke belakang atau dua ke belakang ha, Sampai tu ayat ni, kalau pendek hmm. sangat macam tak logik kan ni ha, Kita rasa ay, tak sesuai kita gariskan dulu Yang penting gariskan dulu baru kita fikir kembali Ha, sampai dua ni ha. Ha, ada soalan ni sebab soalan yang keenam biasanya dia arah dia tinggi sikit supaya kita berfikir kebab ni ha, dia ada lah sedikit yang tu ha, tapi bukan semua begitu ha. jangan takut pula uh, ha, para pelajar bukan semua macam tu ha, tapi ada lah sedikit ha, untuk benar-benar menguji minda kita okey kalau kita Ustaz, tengok biar, tadi, biar kita galiskan pan, banyak sikit daripada kita salah ambil Ustaz, kita boleh ha, ambil, ha, ambil yeah. banyak uh. Ha betul saja tepat sekali eh kita tu ha kalau pelajar yang kurang berkemampuan ataupun voketnya kalau dibaca teks kurang faham ha, dia ambil lebih banyak sedikit ha, pasti hmm. ada markah juga cuma minta maaf lah tak dapat markah penuh lah biasanya ah pada pelajar ni tapi kita katakan tetap ada markah okey sekarang kita nak pergi kepada markah yang penuh macam mana ni mal murab al elektronia Okey. So soalan pertama alhamdulillah biasanya soalan pertama ni para pelajar mendapat markah penuh. Ha, itu kelebihan soalan pertama. Ha kerana dia memberi nafas yang lega supaya para, para pelajar bersemangat untuk menjawab soalan seterusnya. Ha, biasanya pelajar akan jawab al-murod al-elektronik. Kita ambil mukadimah, ha? tolong ambil mukadimah. Kita nak dapat markah penuh. Jadi mal murod al-elektronik. Kita akan salin buang kata tanya ni Ha, kemudian kita akan ambil hmm. al-murab bitijara al-elektronia. Ha, kita terus kepada jawapannya. Ha, hiya amaliyah baik. Ha, ini jawapan dia. Ha, okay, terus kita pergi kepada jawapannya. ni. Terus ambil. Seketul. Ha, hiya amaliyah baik wa syirat tahdu internet bi wasail al-elektronia. Okay, jelas tu. Ha? Kan? Ini dapat dua makah. Ah, ha, dua makah. Kita tahun ni dua makah. Makah penuh. Dua. tahun sudah dua. tiga makah. Tiga okay. makah ya. Ha, yeah. Kemudian soalan kedua tadi kan, uzkur ijabiyat. Ha, ijabiyat atijarah. Kita ambil dulu mukadimah, ijabiyat atijarah al-elektroniyah. Ha, kan ha, kita dah tentukan tadi ini jawapannya, Uskur ha, uzkur atijarah, uzkur ha, ijabiyat atijarah, maka kita ambil. Ha, yang ini lagi, mudah lagi, ha, kita ambil bermula daripada al-kudrah. Ha. ha. maaf saya tersilap halat itu. Ha, tapi bermula daripada Al-Qudrah Al tadi. Ah. Ha. Okay. Okey. Alright lah, ha, bermula daripada sini ya. Eh. Al-Qudrah. Ini jawapan dia. Okey. Wa min abrazi ijabiyat. Biasanya pelajar dah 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 biasa sangat jumpa eh. Jarang pelajar tingkatan 5 apatah lagi ya. Eh. Jumpa perkataan ni. Dah biasa sangat jumpa perkataan ijabiyat, salbiyat. Memang sangat-sangat banyak digunakan. Ha. dan memang eh, perkataan ni memang ada dalam buku teks. Ha. dan petikan ni ni sebenarnya ah perasaan tak perasaan memang petikan ini diambil daripada buku teks cuma diolah sedikit sahaja bahasanya. Jadi itu sangat membantu. Pernah dalam SPM soalan diambil daripada petikan buku teks dan diolah sedikit sahaja. jadi sebab itu saya kata penguasaan teks dalam buku teks itu sangat membantu untuk memahami pelbagai teks yang dikemukakan dalam SPM. Okey. So itu Kemudian kita pergi soalan yang ketiga. Eh. Saya laju lagi. Yahtar. Eh. Limazah yahtar. Ha, jadi kita mukadimah kita kena sama lah. Ha, jangan tu kita ambil. Kalau kita nak dapat makan penuh. Ha, mukadimah kita, kita ambil ni. Buang kata tanya. Yahtar ha. al-mustahlikun al-bada'i minasin. Soalan dia limazah. Dia ada gabungan tu. Ini soalan saya kata ada gabungan. Limazah. Ada kata harfujar dengan mazah. Jadi biasanya ha, li. Kadang dengan lianna. Ha, ada. Kita boleh menjawabnya. Kita tengok dulu dalam petikan apa bentuk jawapan dia. Kalau dah ada siap dah, tak payah pening-pening. Ha, kalau dah siap dah. Contohnya kat sini mana? Yakhtaru tadi. Okey, Yakhtaru al-Badu'i minasin. Hai inna nahazid badu'i. Zatu jawudah munasibah wa si'ruha rakhis jiddan. Okey, jadi ini jawapan dia. Eh. Cuma kita nak ambil yang kat sini ni macam mana ni kenapa para pengguna memilih barangan daripada China kerana ia ha li anna ha, li anna kita biasa kita guna anna li anna ah ha, nak ambil kat mana ni kalau pelajar yang terror dia boleh tukar domain kerana barangan tu kembali kepada barangan li annaha ha ini yang terror li kita bermula kat sini ah ha, kerana Ha, memiliki kualiti yang sesuai yang bagus, harga pun murah sangat, ha, contohnya ambil kat sini tapi kalau pelajar boleh juga bermula lianna lianna al-bada'i, ha, dia buat lianna tapi tak ada domain lianna al-bada'i kerana barangan uh, Cina tadi Zatu jaudah. jauh dah terus, ha, dia bermula dengan lianna al-bada'i, tapi kalau boleh dia tak perlu ulang bada'i ni kadang-kadang boleh menolak markah sebab nampak pengulangan perkataan bada'i aa ha, jadi dia cubalah menggunakan domer ha, Tapi kadang-kadang tak ditolak makah pun ha, Kalau tengok kesesuaian Tak perlu tolak makah Mungkin tak ditolak makah Itu skema semestilah Sebab itu lah. Ustaz Jangan ulang benda yang sama Ustaz kan? Kalau ada ya, dalam kalimah, Jangan diulang ha, hmm. ha, Ya betul ha, Itu yang sebaik-baiknya ha. Jangan diulang ha. Jadi kalau kat sini Kita boleh tukar dengan domer ha. Lian nah ha, Sebab berdoa ni ha. Ini menguji Menguji pelajarlah Ha, jadi ada pelajar yang dapat dua kat sini. Ada pelajar dapat satu setengah maka. Sebab mungkin dia tersilap. Dia buat li'an nahu ke. Ha, dia tak buat li'an naha. Sebab bada'i ni jamak taksir. Ha, ha, Ghair aqir tu. Ha, jadi ha, kita akan guna li'an naha. Okay. Selesai kat situ. Ha. Jadi ada perubahan kat situ tu. Kemudian uh, kita tengok soalan yang keempat. Man mujrimu al-intarni. Ha, tadi kita dah jumpa siapakah penjenayah internet ni ha, penjana, penjenayah penjenayah ha? ha? ni Miss Lu ha? dia dah datang contoh siapa soalan siapa ah ha, ini ini jawapan dia yang ni sahaja ha, okay eh? Ha? ini jadi jelas jawapan dia ha, kita tu salim mujrimu al internet ha, al internet siapa kita nak buat ni kita guna apa ni sebab ini menunjukkan ramai ni ya ha? ha, ini penggunaan huwa hiya kadang guna domain apa-apalah kalau tersilap guna boleh ditolak setengah markah tak dapat penuh lah maksudnya ha nah, kena so hati-hati kalau hadiah, kita eh. tak ada kan? datangkan domain set dia terus jawab mujrimul ha. internet terus sarikul apa tu dia tak ha. ada ha. dia terus jawapan boleh tak Okey, boleh. Ah, ha, boleh. Itu lagi selamat. Kalau tak lagi confident, ah, selamat dia. Ha. Ah, okey, selamat dia. Ha. Okay. Selamat dia, ha. Ha, kalau contohnya tadi, Atijara Al-Ithroniyah. Ha, dia ada domain kat sini. Kalau ada domain dah siap-siap dalam tag, tak ada masalah. senang sikit. Uh, uh, tapi kalau tak ada domain, tiba-tiba contohnya tak ada soalan uh, Uzkur Ijabiyat. Ha, ijabiyat Al... Apa ni? Al... Uh, tak soalan kita. Atijara Al al nak letak Ia. buah ke hiya. Ha, tak tahu, terus jawab je. terus jawab je. Tadi kan kita ajar, terus ambil jawapan. Kalau dia nak buat, sebenarnya hiya kat sini. Ha, okay. Ha, jadi hati-hati kalau nak buat tu Kalau confident betul-betul, yakin, tak apa Tapi kalau waswa tinggalkan waswas Da'ma yari buka ila yari buka ha, Itu keedah kita, hadis Nabi ya. Tinggalkan yeah, yang dia. meragukan ha, okay. Seterusnya ha, Kita pergi, ya. jadi ambil jawapan ni ha, Cuma jawapan ni, hati-hati ya. Sebab jawapan ni dalam bentuk ha, majrur Ha, itu boleh ditolak setengah makkah tu Kalau kita, kita kan mujrimu Al internet, home, kita guna home Kalau tak, tak guna pun tak apa Yang pentingnya yang ni akan menjadi syariku ha. Syariku Kalau kita saling je direct Sampai habis, muhtalin tak ubah Muhtarikin pun tak ubah Patutnya muhtalun Wa, muh, uh, wa muhtarikun ha. Ha. Muhtarikun pun tak ubah Maka jadilah Duk satu setengah je kita ha, Dapat makkah Tolak tolak setengah Nampak. Ustaz eh pada tata bahasa tolak setengah. Ya, yang tolak setengah maka markah kita satu setengah. Hmm. Ha, jadi tapi apa pun jangan takut ha? kita tetap dapat markah. Ha? Jangan jangan hmm. oi oh, payah hmm. juga. Jangan jangan insya-Allah adalah tu. Ini sebagai contoh. Ustaz katalah macam uh, ada pelajar takut tau dia yang dia ambil tu macam salah. Lepas tu dia ambil salin sampai perkata wal hidak tu. Dia takut jawapannya kat belakang. Tolak oh. berapa makan Ustaz? Ha. Okey. Okay. okay. Dia saling dia, convince, dia soalan Ah ha, Dia confuse. Ha. ada mujrimu, Ada dua mujrimu mana aku nak ambil aku tak tahu Takut ambil yang depan yang belakang yang betul kan macam tu Ya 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 Okay kalau macam ni ha, Ni ijtihad saya lah yang pastinya Kita kena tengok skema masa-masa juga Biasanya hmm. kalau dia berlaku kesalahan tata bahasa dan kesalahan penambahan Mengambil apa yang tidak hmm. perlu maka dia tolak satu pada aspek tata bahasa Setengah maka Satu lagi pada aspek penambahan Jadi biasanya kita akan hmm. dapat juga sekurang-kurangnya satu insyaallah akan dapat juga sekurang-kurangnya satu mudah-mudahan tidak ada sekurang-kurangnya setengah markah Mudah mudah-mudahan Yang penting ha. tulis nah ha. yang ha. penting tulis jawapannya itu. dan ha. betul jawapannya tu ha. betul ha. jadi mungkin hmm. dia tolak kat sini ha. ini dianggap uh, kesalahan pada penambahan ha, penambahan dia panggil bidah ah ni oh. ha. bida ah bidah ni bida ah. jadi bidah ah kena tolak ni wa bidah tu ha tu okey seterusnya okay. Uh, kita pergi kepada soalan yang uh, keberapa dah tu ilama ha ini soalan ni kita kata ada dua kata tanya juga macam lima azah tadi ilama kita akan ambil ila juga kalau ha uh, ini kita akan cuba cari pada soalan kalau soalan alama kita akan cari dalam soalan ada tak perkataan menunjukkan ala ha gitu biasanya jawapan kita akan menggunakan kembali selepas Uh, kita mengambil mukadimah. Uh, jadi tu adi al-masyakil al-lujistiyya allati yuadihwa az-zabain fi internet uh, ila. Uh, kita akan tulis kat sini ila. Uh, kita akan ambil balik kemudian kita cari ada tak perkataan ila dalam uh, petikan. Uh, kita tengok ah uh, petikan kita ada tak. Uh, okay. Uh, ni kita dah garis kat sini kan. Uh, kita dah garis kat sini. Wa ahyanan azabai muttaruna ila intizar li mudda atwal mimma yatawakka'una bi sahabat masyarakat logistia wa muasolat kad Jadi ada beberapa ni. Ha, ada satu kan ha, kat sini. Ha, kita dah jumpa. Ha. Azabai muttaruna ila intizar. Ha. Cuma soalan kita, ha, kata kuncinya di belakang. Tapi jawapannya di hadapan. Ha, ni kena hati-hati. Kalau tak confident, saling so, semua. Aras tinggi. Ha, Aras tinggi. Ya. Ha, ya, betul. Ha, jadi soalan ke-5, ke enam ke ni kita nampak memang kedua-duanya arah tinggi sedikit. Dua-dua ha, kata tanya ni ataupun kata kuncinya di belakang tapi jawapannya di hadapan. Tapi kita ada ada penanda ni ilah. Ha, itu yang baiknya. Terus ambil ni. Hmm. Ilah intizal limudah atwal mimma yatawakauna. Aa, ha, sampai kat sini. Kita tak perlu ulang lagi. Bi sahabat masyarakat logistik Kalau kita ulang, yeah. kena tolak ha, kena tolak setengah markah kalau kita ulang sebab ada yang dalam anak -anak, ada juga soalan yang Jawapannya kat depan kau ustaz ha ni ramai ya, yang lupa betul. dia tak tahu ha ada yang jawapannya di depan hmm. bukan semua ya, kat belakang ya. ya betul tepat sekali ha jadi hati-hati ha kita kena ini kelebihan ha kalau kita memahami kita membaca teks dalam buku teks kita tu insyaallah sangat-sangat membantu okey ha jadi ha, yang kat sini jelas ha kita akan ambil ilah sampai kat sini je tepat di depan kita ah ila intizal limudda atwal mimma ya tawaqqa'una okey so ah ha, itu soalan yang kelima dan soalan yang terakhir pun sama kita kata tadi ah ha, kata kunci dia di belakang sekali kaifa ha, nata'akkad ah bagaimana kita nak pastikan ah ha, min amnil mawaqi' at tijariyah okey kita tengok ah kaifa nata'akkad Ah ini soalan ni ah aras tinggi juga kazalika lahim an yakhtarul mawaqi' allati laha ta'liqah ijabiah bagaimana kita nak pastikan ah keselamatan laman yang kita untuk membeli-belah tadi okey jadi kazalika lahim an yakhtarul mawaqi' allati laha ta'liqat ijabiah wa nujum ah aksar ah wa nujum aksar kamala lahadha azabai Uh, wa mutasawwiqun al uh, uh, a al akharun uh, afwan fahazi tariqa musla okey jadi kita dah jumpa rupanya kat sini ah uh, yang ni tak sesuai eh tak sesuai kenapa tak sesuai cuba faham ni fahazi tariqa inilah jalan yang terbaik untuk memastikan mana jalan yang terbaik ah uh, inilah jalan ini sekadar sekadar memberi kenyataan saja inilah jalan yang terbaik untuk memastikan keselamatan dalam kita menggunakan lama web tadilah Uh, untuk membeli tadi ataupun uh, dagang tadi. Jadi apa kaedah kita nak memastikan uh, kita tengok kat sini rupanya. Gaza alim an yaktaru al mawaqi' alati al la mempunyai komen-komen yang positif. Uh, yang ada komen-komen yang positif serta ada bintang-bintang bintang-bintang uh, dia buat kan. Biasanya kita tengok bintang 5, bintang 4 uh, Ha, jadi inilah yang menentukan kita ha, rasa selamat kita ha, membeli belah Shopee ha, menggunakan laman tersebut. Okey, jadi ini arah tinggi sedikit. Ha, cuma kita nak jawab tu kaifa akadu kita akan ambil balik perkataan tadi. Nata'akadu min amni. Ha, yang ni kita nampak diubah tadi. Perkataan dalam teks ialah salamah. Ha. ha. jadi kita kekalkan yang ni. Aa, kita kekalkan yang dalam soalan. Nata akadu minamil mawakeh atijaria. Kemudian kita tengok kaifa. Soalan kaifa ni biasanya kita akan jawab dengan B kan? Aa, B. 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 Kecuali kalau dia dalam bentuk hal. Aa, kita dah belajar hal tu menjawab soalan kaifa juga. Ha, itu pelbagai Jadi, bentuk Biasa ada lah. angka Ustaz Kalau, kalau ha. saya takut betul, Ustaz Budak yang lemah Dia ambil cuma tariqah ke belakang tu kan Jadi moral ha. of the story Ada juga uh, Jawapan dalam ayat yang lain sebelumnya Betul hmm. tak Ustaz? Ya yeah, so, betul, betul Ayat macam banyak yeah, Dia ada ha. dalam dua ayat yang lain Sebab itulah nama dia Istiak pemahaman Memang kita kena faham yeah. Itu yang asah yang betul. kita kena pegang Belajar ni memang kena faham ha. Jadi insyaAllah tapi saya merasakan memang ada masa lagi. Kita ada dua bulan kalau setiap hari kita ambil masa 15 minit untuk satu test ataupun satu dua perenggang itu sudah cukup. Kalau tak mampu satu test, satu perenggang. Ha, jadi kalau 20 hari memang kita akan menghabiskan sebenarnya satu setiap test ni biasanya tiga perenggang saja. Tiga hari satu test. Tiga hari satu test. Memang kita akan mendapati 10 test dalam masa sebulan. Ha, sebab sebulan ada 30 hari. Jadi kita menggunakan tiga hari satu teks uh, Bermakna sepuluh teks kita selesaikan Dan itulah yang kita kendaki uh, Kita cuba memahami dengan baik Dan saya cadangkan memang buku teks sebab dia berbaris uh, Dia membantu Kalau teks yang soalan teraya boleh sahaja Kita nak menguji Tapi dia tidak mempunyai baris Kadang-kadang kita baca salah Menyebabkan kita tidak dapat memahami dengan baik uh, Jadi itu dia membantu dari sudut barisnya Okay, Fahazi Tariq Qamusla Jadi kita ambil kat sini uh, Bagaimana nak ambil? kita cari biasanya kalau b ni kadang-kadang kita tengok nanti ada an sebab dia boleh gabung dua ni ha ni kat sini nampak jelas an. ha nampak b an ha b an b an, -an. mawaqi tapi kat cuma sini kata ada jadi anlah usah kan biasa ha, kalau biasa kalau kaifah ni ada b an antaranya ha b an ha b an ya tepat sekali ya jadi kita akan ambil b an ha b an ha jadi ni cuma kat sini boleh berlaku lagi ada pelajar yang uh, boleh menguji minda lagi bi an yahtaru mereka soalannya kaifan nataakadu kami oh hmm. ini memang mencabar betul mencabar, soalan ni mencabar ini. mencabar Ah jadi harus tinggi betul ni ah kat sini bukan yahtaru dah bi an naxtara kita yang memilih hmm. dengan kita yang memilih ha baru yang lain tu sama je lah. ah ha, itu memang memang mencabar betul soalan ni Ha, tetapi ha, tolak, apa -apa jelas pun, jelas, ha, tolak setengah je lah kan Tidak Ustaz uh, Tolak setengah tak tolak, setengah saja Apa pun ha, Kalau berlaku pun tolak setengah ha, Jadi insya Allah dapat lagi Tadi dua belah markah kan uh, ha, Insya Allah dapat hmm. sebelah lah kita kata ha, Jadi nak cemelam betul-betul ha, Di antara dua ni uh, ha, Sebelah dan dua ha, belas Tapi kalau dapat sepuluh pun sangat baik Memang tetap akan dapat A lagi ha, Jangan takut ha, Tapi kalau yang dapat target yang ni ha, Ini lagi baik macam mana nak target yang ni? Ha, saya katakan tadi lah. Kena rajin membaca test dan cuba-cuba jawab soalan terhaja ha, daripada ha, pelbagai negeri. Ha, jadi insyaAllah sangat-sangat membantu. Okay. Ha, okay. Kita pergi kepada seterusnya. Ringkas lagi. Ya Allah baru satu soalan eh. Ha, tapi yang ni saya ringkas lah sebab ini lebih kepada ha, pemahaman bukan teknik. Ha. Okay. Ha, yang seterusnya Muradif. Dan mudot. Ini ringkas saja. Sebab saya tak nak mengambil masa sahabat sahaja. Kerana karangan itu lebih penting untuk penguasaan. Sebab ramai pelajar tak menulis karangan. Yang ini sebab ada jawapan. Sebenarnya dia boleh menulis. Kalau karangan, kalau tak buat apa-apa, memang kosonglah. Sebab dia tidak ada panduan lain. Okey. Seterusnya. Hati muradifan. Okey. Muradif. Bagi perkataan ini. Jadi untuk kaedah yang ni, uh, sepatutnya kita jawab terus direct lah. Contohnya masyurah, uh, makrufah sebagai contoh. ini bagi pelajar yang uh, mengetahui. bagi pelajar yang mengetahui uh, cuba jawab jugalah yang ni. Uh, dan kalau yang tak mengetahui macam mana. Uh, dia mengetahui masyurah, dia, ta dia tak tahu makrufah. Tapi dia tahu lawan dia, majhulah. Contohnya majhulah. Uh, ini kalau hmm. tahu lawan, uh, kalau tahu. Biasa ada berlaku macam ni. Tahu lawan. Maka tambah didu kat depan. Ha, ingat tu. Perkataan didu. Lawan kepada lah. Lawan kepada uh, tidak dikenali. Uh, maksudnya. Kenalah. Ha, kenalah. Ha, itu. Okay. Itu biasa kaedah yang kita gunakan. Kemudian boleh juga contohnya kita mencari uh, perkataan. Kita tengok dalam teks itu. Uh. Jangan terus jawab kat sini. Kalau kita tak tahu, jangan terus rasa uh, tak boleh jawab. Kita tengok dulu dalam teks. Contohnya soalan lawan. Uh, Salbiat apa lawan dia kadang-kadang dia ada di sebelah dia sahaja ha, ah yeah. di sebelah ah ha, itu kita jadi kita baca tag tadi ah ha, kita tengok rupanya japan dah ada kat sini ha ni tengok ah ha, ijabiah kan ha. ah yeah. ha, dah ada kat sini biasa sangat berlaku macam tu ah ha, jadi nak membantu tolong. lah Penggubal pun nak ha. tolong budak anak-anak kan ha. Ha. ha contohnya kat sini baik menjual ini membeli tasawub membeli belah ini menjual jadi kalau dia tanya baik kita boleh jawab kalau ada ni jadi kita kita refer kepada tag jangan tu tengok kepada sepatah tu kalau kita tahu tak apa kalau kita tak tahu kita cuba tengok tag tersebut dalam tag tu kadang-kadang ada mungkin tak sebelah betul tapi boleh jadi ada contohnya badoa kalau dia tanya serti dia ada kat sini asilah tengok ha ada tu nampak tu serti tu sebab trend bahasa Arab ni dia suka sangat menulis mendatangkan makna seti. Dan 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 haa. tu dan, dan. Je, kan? yeah. Kadang -kadang sama dan, maksudnya. Dan, Ha ya, kadang-kadang sama dia makna. Kita tak perlu terjemah banyak kali dalam bahasa Melayu. Jadi nanti canggung ayat dalam bahasa Melayu. Contoh uh, kat sini betul. ana, li wal khida. Ah sama je. Ha, kesan, sama no. je. tak haa. tahu tengok teks ambil yang ada dan haa. dan dan ambil yeah. sebenarnya. Ha, tengok yeah. badai kadang-kadang badai dengan mutajab pula. Tadi badai dengan silat sama juga maknanya yang ni? Aa, betul juga oh yo yeah. betul betul. Aa. Jawapan dah ada dah semua. Dah yeah, hadir jawapan. semua dah <laughs> ada. Ah ha, itu tolong tolong hati-hatilah eh tolong kita fokus ah ha, ambil perkara tersebut. Okey saya tinggalkan yang tu dulu kita pergi kepada kerana mandangkan masa dah tak mengizinkan. Ha, soalan dal ini ah ha, soalan eksploris kata Ustaz Azdiana tu. Ah ha, maksudnya <laughs> dia kena tengok mata melilau-lilau di mana isim fa'il yeah. di mana isim ala, di mana khabar inna khabar inna mudah sebab ada tandanya ni ada tandanya dia inna ah yeah. tapi isim alat dia ada empat wazan tu cari dalam bentuk empat wazan tadi fa'ala mif'al mif'ala ustaz ada soalan ustaz yeah. uh, ada soalan ni ustaz Syarnizan yeah. tanya ni boleh tak aa. bagi jawapan untuk uh, saat tadi lawan tu dua pilihan jawapan Okey, kalau untuk uh, skimah dahululah, ha, skema dahulu, ha, itu ketah satu sebenarnya, ketah dua tak ada. Tapi ketah betul, satu, betul. Ha, dikatakan apabila jawapan pertama salah, jawapan kedua dia buat, dapat satu makah sahaja. Sepatutnya dua makah dapat. Itu ketah satu. Ha. Tapi ketah dua sekarang ni, semuanya satu-satu-satu makah tak tahu sama ada dia guna setengah dia kok ah ha, boleh jadi ataupun dia reject terus amin mudah-mudahan ha, mudah-mudahan rezeki eh. punggung persoalan mudah-mudah eh. mudah murah makan ah mudah-mudahan kita haraplah begitulah ah mudah-mudahan berlaku murah makan ni insya-Allah tu ah sebab zaman-zaman mencabar ni harap-harap murahlah makan ah ha. amin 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 okey kemudian kita pergi kepada soalan soalan tadi ah yang ni memang kita kena cari ya macam mana nak cari para pelajar kalau tengok isim-isim isim ni aa, jadi para pelajar mesti tahu membezakan di antara fa'a dengan isim. Uh, fa'a dengan isim itu satu. Kemudian soalan yang memerlukan kata-kata contohnya khabar inna yang ada zarafnya, yang ada kananya. ini sangat mudah sebab sangat membantu. Aa, jadi dia dia akan membantu kita untuk explore tadi. Aa, okay. Hmm. Jadi kalau kita tengok kan ni Soalan contohnya khabar innalah kita ambil satu saja ha? ha, Nanti boleh bersama dengan guru Masing-masing lah. Kita cari innalah oh, Dah contoh tak terlalu banyak di mana innalah ha, Sudah kali ni ha, Ustaz Zah Zulianah lebih tak cepat Tak, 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 ni. tak ha? apa nanti kita Apa tu anak-anak conteng ha. je kertas soalan tu kan Ustaz? Bawa highlight semua Supaya nampak jelas ha. ha. Okay nampak ha, kat sini ada innalah Kat sini ada yeah, innalah ha, Cuma kat sini hati-hati nak tentu Innalah ni ha. Nanti nanti guru masing-masing lah terangkan eh. Aa, inna. Tapi kita dah jumpa banyak inna tu. Aa, kalau inna selepasnya ada li. Aa, tadi kan yang tadi inna li. Inna li tijarah. jadi ini bukan isim inna. Ini adalah khabar dia sebenarnya. Ha, jadi hati-hati yang kat situ. Kalau baiknya kita cari yang tidak ada li terus. Ha, hazihi tadi tu betul. Ha. Hazihi tu boleh. Ha, itu adalah ha, isim, isim inna. Tapi yang dikendaki ialah khobar. Ha. Tadi khobar ke soalannya? Ha. Ha, khobar inna. Okey. Okay, eh. Okey. So saya teruskan lagi ya. yang terakhirlah lah. Ha, khobar inna yang yes. dikendaki. Ha, soalan hak, Soalan Arab. Saya nasihatkan pada pelajar. Ha, maksudnya sama juga. Bezakan di antara fa'i dengan isim. Selepas bezakan FN, FN ni ada 3 sahaja aerobnya. FN madhi, FN Mudhorek, FN Amal. Awak sebut je kepala tadi, dah dapat 1 makah. Ha, sebut um, uh, hukum dan alamat, baru dapat penuh makah, 2 makah. Yang kat sini, eh, dah hmm. tengok. Ha, tengok, kita dah beza dah ni. Ini isim. Okey, isim memang kena tengok dalam ayat. Kalau FN, kalau tak tengok dalam ayat pun, uh, tak uh, boleh dah. jawab. Ha, cuma, yang betulnya kena tengok jugalah ayat. Ah, ha. ha. yang betulnya memang kena tengok ayat. Terutamanya kalau hazaf nu. Sebab dia boleh berlaku fi' mudorek hazah nu dengan sebab ada waktu nasar ataupun ada waktu jazam. Ah, ha. jadi kena tengok. Mm -hmm. Kalau yang ni, ha, tengok tak ada apa-apa kita boleh tahu. Ha, fi' ha, marfo, bisubutinu. Ha, gitu ha. Marfo, ha, bisubutinu. Okey. Ha, jadi boleh eh, jelas yang tu. Okey. So, Enrod ni selebihnya awak perlu menguasai kira-kira dalam 20 tahun empat tajuk sebenarnya. Ha, soalnya begitu. Hmm. Dipecahkan ya, jangan takut eh banyaknya tak sebenarnya tak banyak sebab kita letak isim kana, ha, khabar kana jadi pecah dua je tu jadi banyak tu. Kalau kumpul-kumpul mungkin dua belah sahaja tajuknya. Ya, sebab ya, isim tajuk inna, khabar inna. Ha, gitu. Jadi dia pecah dua tu. Ha, okay. So yang terakhir, ha, yang terakhir daripada saya Insya ha, insyaAllah kita berhenti sebelah dua puluh. Ah uh, tiga minit ustak, eh minta maaf eh. Uh. Penting tak? Aku sikit-sikit isi penting tak? Kalau kasi penting soalan penting tu. Ah ya, ayan yang terakhir ni. Wow ni macam Arab oh. juga kan? Kita kena baris-baris kan. Okey Ah yang tak. ni baris-barisan kan uh, hmm. saya tinggalkanlah sebab dia lebih kuat yeah, dia uh, yeah. ya, soalan nak tinggalkan eh. Ya. Uh, okey. Cuma yang kat sini saya nasihatkan supaya tengok adakah sebelum dia tu apa. Itu je untuk menentukan. Yeah, Khilal contohnya ini adalah Zorof. Jadi kita baca Nakli sebagai contoh. Ha, itu hmm. je kena tentukan karena eh, sebelum dia tu yang memainkan peranan. Okey, yang terakhir ni Zai ni. Ha, soalan Zai ni bagaimana keluarkan tiga isi penting. Ha, tiga isi penting. Cara nak keluarkan kita kena olah ayat sebenarnya. Ha, kita tentukan isi penting, kemudian kita olah ayat kita. Itu yang terbaiklah. Kalau tak mampu olah, kita tukar daripada kalau jumlah jumlah ismiyah. Ha, contohnya ayat eh, jumlah ismiyah kita tukar menjadi jumlah fa'liya. Ha, Fikliya. jadi fa'liya lah. Okey. Bagi contoh kat sini. Najah ayat ayatu umma minal umam ya'tamidu ila hadin kabir ala amilaini asasiyaini wa huma usra alwa'iyah wal bi'a alhasana. Okey. Ha, ini satu. Uh, ini ini si penting ni. Uh, kejayaan sesuatu umat itu uh, bergantung kepada uh, bergantung sebahagian besarnya ataupun dengan skala yang besar kepada dua faktor asas. Iaitu keluarga uh, keluarga yang peka, yang sedar dengan dan uh, biar persekitaran yang baik. Okey, so, jadi ini pertama, ada Ayat yang pertama isi penting. Biasanya ayat pertama isi penting. saya. Ha, ah, yeah, ya, betul. Mm -hmm. Cuma kita nak buat macam mana ni? Ah, ha, saya ambil satu ni je contohnya yang terakhir. Eh, ya. bagaimana ubah. Ha? Yang lain tu kena ubah sendirilah. Eh. Ha. Okey, Najah ayatul ummah. Ha, ah, kita cari dulu. Ada tak fa'an kat sini? Najah itu isin. Ah, ha, ini jumlah ismiyah Ah, ha, kita yeah. dah kenal. Ini jumlah ismiyah ayatu okay, ummah minal ummah ya'tamidu wa ada fi'il ya'tamidu ila haddin kabir ala okey jadi kita boleh letak ya'tamidu kat depan ha ya'tamidu nampak ya'tamidu kita letak fa'il dia ya'tamidu najah ayatu kita saling dulu kan ha ayatu okay. ummah ha minal umam ha okey ila hadin kabir a okey ala amila ini asasi ya ini kita saling sampai habis dulu ah ha? anggap kita saling sampai habis perkara yang kedua kita kata eh kalau saling habis macam ni takkan dapat makan terus dapat dua kita nak dua maka kita buang hmm. apa yang tak perlu ila hadin kabir bergantung kepada dengan skala yang besar ni ah, tak perlu ni ah, kita buang je a ni ah, nampak a ah, ya tamidu najahuma ala terus ala amila uh, ini asasia ini wahuma usrah wa'nya waga okey kita hmm. rasa tak sedap lagi nak buang lagi boleh lagi kalau mampu lagi contoh ah hmm. uh, kita hmm. boleh uh, najah ayati ummah minal umam hmm. tak perlu pun ah uh, kita buang yang ni contoh ni buang yang ni najah ayatu ummah aja minal umam tak payah hmm. ataupun kita rasa asy eh, tak perlu ayatu ummah kita najah al ummah ah uh, kita buat tarkib idafi direct ya tamidu najahul ummah ah uh, ala terus ala amilaini uh, asasiah ni kata dua faktor asas kalau kata eh tak perlulah terus kata dua apa yang disebut dua faktor asas terus kepada ala al usra al wal walha al hasana hmm. kita main buang-buang-buang gitu aa, hmm. dan kita dah tukar kita dah tukar kepada jumlah fa'liyah eh, kemudian kita tukar ya, ayat ummah minal ummah tu buat ummah saja nampak hmm. dan kita buang apa yang tidak perlulah ah yang tidak perlu okey itu keedahnya lah uh, kalau nak pergi yang kedua jadi panjang pula uh. saya mengambil masa tak terlalu banyak okey kalau ada soalan setakat ni tak ada soalan Ustaz Asal faham okay, itu. Betul -betul. Cuma Haa, tu semua yang penting kat sini kena ubahlah kan Ustaz kan kena ubah cuba ubah uh, ayat yang banyak huruf-huruf jar tu, tu yang tak guna tu boleh tu, buang kan rasanya guna itu insya Allah insya Allah yang penting tiga jadi, ya betul jadi saya serah kembali lah kepada Tazah eh. Ha? Ha. Dan apa yang kurang tu insya-Allah ditampung semula oleh para guru. Ah ha. sememangnya kita lebih banyak dengan para guru kita. Hari ini kita sekadar memugarkan sedikit ah, ha? memugarkan. Mudah-mudahan bersemangat kembali untuk terus menggapai kecemalangan. Ha, jangan kita suam-suam lagi. Ya, kita kena bersemangat sebab masa sudah suntuk ah. Ha? Insya-Allah kejayaan tu tetap ada ah uh, eh, itu insyaallah masih amin. Uh, masih masih sangat ber, berpotensi untuk kita gapai ah uh, uh, untuk kita gapai saya serahkan amin, kembali kepada ustaz insyaallah uh, insyaallah Allahumma amin ya Rabb. Okey, syukuran jazilan kepada al fadil Ustaz Fahru Razi bin Sidik atas perkongsian yang sangat bermakna walaupun dalam keadaan yang singkat tetapi oh, saya rasa Ustaz dah kumpulkan semua, dah terangkan semua teknik-teknik yang mesti anak buat. Yang paling penting, tulis jawapan. Tak pasti ambil debih pun tak apa. Jangan kosong, jangan tak buat. Nah itu je Ustaz. Yang penting insya-Allah mudah-mudahan semua anak-anak dapat manfaat daripada bahagian ba Uh, yang Ustaz Farul terangkan tadi. Mudah-mudahan tajuk Ustaz terang ni tiba-tiba masuk periksa Ati Jarah Elektronia. Kan? Allah amin. InsyaAllah. <awa> okay, insyaAllah. Jadi syukur Ustaz Farul atas perkongsian ini. So, uh, mudah-mudahan Ustaz diberkati Allah insyaAllah. Dimurahkan Allah rezeki. Amin, insyaAllah. Okey. Okey anak-anak, uh, sekarang ni kita ke set Sesi yang ketiga, eh? kita sesi yang ketiga. Jadi anak-anak sebelum ke sesi yang ketiga yang terakhir untuk bahagian karangan, si ya? bahagian karangan bahagian sangat penting. Jadi anak-anak semua uh, boleh uh, betul ke urat dulu tangan-tangan lipat-lipat dulu apa sebagainya, kan? Sementara kita menunggu Ustaz yang ketiga, Ustaz, pakar kita yang ketiga pakai karangan? Pakar karangan Ustaz Syahrul Nizam ya Ustaz Syarul untuk kita dengar sama-sama perkongsian daripada Ustaz Syarul tentang bahagian gym. Okey, kita tunggu Ustaz Syarul masuk dulu. Jadi uh, pastikan ya anak-anak semua lepas ni keluarkan modul bahagian karangan, karangan berpandu dengan karangan penuh insya-Allah. Ya, jangan ke mana-mana lagi. Ada satu lagi sesi terakhir ya kita bersama dengan Ustaz Syahrul tentang karangan. Sebelum ni Ustaz Syahrul Nizan telah terangkan tentang karangan berpandu dalam pertemuan kita sebelum ini dan uh, secara dalam tempoh dalam tempo yang setengah jam lebih ni ya, sebelum pukul 12, Ustaz Syahrul akan terangkan lebih detail sikit tentang karangan panjang mungkin kan kita tunggu Ustaz Syarnizan masih lagi sedang masih menunggu Ustaz Syarnizan untuk masuk uh, konti kita hari ini so kalau anak-anak ada apa-apa soalan sementara menunggu Ustaz Syarnizan masuk ke konti Uh, bolehlah anak-anak uh, tanyakan soalan dulu Apa-apa tak faham, apa-apa macam mana nak buat karangan Sebab ramai, saya pun dapat PM daripada anak-anak uh, persendirian Anak-anak yang sebenar, tak tahu nak buat karangan macam mana Tak hafal karangan nak buat macam mana dan sebagainya Jadi boleh tuliskan soalan-soalan uh, Soalan-soalan ya, yang uh, berkaitan tentang karangan insyaAllah Okey, saya masih menunggu Ustaz Syarul untuk masuk ke konti kita hari ini uh, Sebelum kita tunggu Ustaz Syarul tu, jom kita rehat-rehat dulu sekejap Sebentar, uh, saya nak uh, paparkan dahululah sementara anak-anak rehat dulu uh, Sediakan dulu kertas bahagian karangan ya, uh, tadi Ustaz-Ustaz uh, ustaz ustaz Fahrazi gunakan modul set tiga modul set tiga untuk SMKA SMK SABK set tiga yang dibina oleh uh, panel, pem, be, panel uh, penggubar soalan panel pembuat soalan untuk I modul SMKA set tiga. Jadi anak-anak yang ada set tiga untuk I modul uh, bolehlah rujuk balik apa yang Ustaz Farouk terangkan tadi ya yeah. Uh, Okey, Ustaz Syarini tak masuk lagi. Okey, kita lihatkan dulu. Sebelum tu kita tunggu Ustaz Syarini masuk dalam konti kita ni. Meh, uh, Ustazah jalan-jalan dulu. Jalan-jalan pergi mana? Kita tengok jalan-jalan dulu pergi tengoklah sikit video daripada anak murid Ustazah ni kot ni. Ha, yang hari ni yang akan mengambil perasaan juga SPM tahun ini bersama anak-anak. Jom, kita saksikan dulu video mereka, video pendek mereka lah. Ya, yeah? untuk tahun bahasa Arab Uh, tahun bahasa Arab uh, peringkat antarabangsa ni insyaallah assalamualaikum marhaban marhaban ana muas wa ana firdaus nahnu min madrasa sayyama malaysia kuhayikum yaumin alamin sa'id lughati Al arabia usratu malaysia tuhibbu al-lughati

masih lagi menunggu Ustaz Syarniza ada masalah tu Tak apa kita tengok dulu ya. Kita tengok dulu lagu daripada Ustaz Ahdiat ya. Sementara um, Ustaz Syarniza boleh masuk dalam konti Ustaz so, sharekan dulu untuk video lagu Ustaz uh, Ahdiat insyaAllah Thank المضارع مرفوع مرفوع بالضمان المضارع مرفوع مرفوع بثبوت النون المضارع مرفوع مرفوع بالضمان المضارع مرفوع مرفوع بثبوت النون يقولون المضارع مرفوع إذا لم تسبح إحدى من أدوات النصب والجزم إحدى من أدوات النصب والجزم المضارع منسوب منسوب بالفتحة المضارع منسوب منسوب بحذف النون المضارع منسوب منسوب بالفتحة المضارع منسوب منسوب بحذف النون المضارع منسوب إذا تسبيقوه إحدى من أدوات أدوات النصب، إحدى من أدوات أدوات النصب المضارع مرذوب بالسكون المطارع مجزوم مجزوم بحذف النون المطارع مجزوم مجزوم بالسكون المطارع مجزوم مجزوم بحذف النون المطارع مجزوم Aspiku, eh damin ada wacil, ada wacil jazmi, eh ada wacil, ada wacil jazmi. المضاري مبني مبني على جمع الناس مبني بنيون على سكون. kita punya artis negeri Johor lagu apa lagu uh, maf'ul mudari dan i'rabnya okey kita tunggu Syah Nizam masih lagi dalam proses untuk uh, mem, apa membentuk teknik teknikal yang sedang dihadapinya insyaallah kita doakan mudah-mudahan Syah Nizam boleh ya insyaallah uh, boleh untuk sama-sama berkongsi dengan kita. Okey. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey Ustaz. dia double suara Ustaz. Okey, tak apa nak nak. Ustaz dah perlu masa lagi boleh kita mula ataupun saya boleh boleh uh, buka okay. lagi lagu kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Dengar, Dengar tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar Ustaz. Dengar cantik, tak Ustaz tolong Ah, sekarang ni masalah laptop Anan ni tak boleh nak masuk. Okey. Okey, boleh boleh. Ustazah tolong paparkan Anan punya bahan eh. Okey, insya-Allah Ustaz. Bahan yang bahan. Ustaz bagi hari okay. tu ya Ustaz ya, kita bagi dalam yeah, grup yeah. kan. Okey, ah. okey Ustaz. Sekejap ya. Okey, Ustaz boleh mulakan dulu sekejap sebentar saya cari bahan tu. Okay, eh? Sekejap, <laughs> ya. Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah, mudah-mudahan Allah mudah-mudahan kita semua anak anak ya. Ah, biasalah ni teknikal-teknikal -teknik bila kita ada guna line dan sebagainya, ya. Jadi itu biasa. Insya-Allah mudah-mudahan yang bahagian gym sa kan? Bahagian gym. Tadi menjadi bahagian gym. Okey, okey, okey. Yang okay. baru punya anak bagi yang baru kan? Yang terbaru. Ya, Ustaz. Ada, ada, ada betul betul. Ah yeah. Jadi, ya. Jadi yang saya share eh. screen saya. Eh? Ini kalau share bagi bagi. Tak apa saya share sat. Saya share kan ustaz punya bahan. Okay. Ustaz Tak okay. boleh masuklah okay. ni saya punya laptop ni tak nak. Nak masuk ah, mikrofon dengan. Biasa, hmm. Ah, mudah-mudahan anak-anak dia berayam di luar tu akan dok ustaz murah rezeki beli laptop baru untuk ustaz insya-Allah. <laughs> <laughs> Okey, so, saya akan share screen untuk ustaz. Um, Bismillahirrahmanirrahim. sini eh. Jadi boleh tapi berdengar. Tak berdengu. ada buka dulu. Nak buka? Nak tak boleh. Patut boleh masuk sini. Hmm Okey Ustaz, saya dah share screen. Ah uh, Ustaz untuk bahagian jim kertas bertulis bahasa Arab SPM. Ya. Okey anak-anak yang lain sementara tunggu. Okey itu uh, ini Lampak. bahan yang ustaz berikan. Boleh ustaz? Saya dah paparkan. Saya akan paparkan paparkan mengikut ustaz a uh, ceramah ustaz. Okey. So tanpa melengahkan masa ustaz, saya serah pada ustaz ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ajma'in. Syukran jazilan ila ustazah Zuliana uh, Terima kasih kepada Ustaz Zuliana, minta maaf dia ada gangguan teknikal tiba-tiba saya punya laptop ni tak boleh nak masuk eh. Uh, ini guna handset je, minta tolong bantuan Ustaz Zuliana untuk bentangkan. Boleh, boleh Ustaz. Uh, tentang teknik menjawab bahagian gym, okey. Teknik menjawab bahagian gym ini pada diperhatikan di situ, pelajar-pelajar boleh rujuk dan saya telah masuk dalam group GDT kalau ada sekolah guru-guru yang telah putuskan, boleh bagi kepada pelajar yang pertama, saya nak mulakan dengan tips pada calon SPM Bahasa Arab. Kenapa tips ini penting? Sebab tips ini, kita nak nampakkan bahawa teknik menjawab ini penting. Aa, teknik menjawab ini penting. Eh? Walaupun dah selalu dengar teknik menjawab. Yang pertama, macam biasa, Pesak Asfah dah sebut, aa, kertas bertulis Bahasa Arab mempunyai 100 markah. Wajaran 80 markah. 80% daripada markah bertulis. 80%. Walaupun 100 markah di 80%. Okey. Um, kemudian 20% lagi telah ada dalam ujian lisan. Alhamdulillah pelajar telah menduduki ujian lisan. 20% mungkin dapat lima 15% lah. Okay, kalau paling lemah pun kita 12% daripada 20% tadi. Um, kertas bertulis langkah seterusnya untuk pelajar memastikan mereka berada tahap cemerlang. Okay. Sasaran minima. Tadi Ustaz Azfar sebut tetapi mesti ada sasaran. Setiap orang sasaran berbeza kan. Macam Ustaz Azfar sebut tadi cara 27 sampai 29. Di sini kita letak sendiri sebenarnya. Sebab kita mesti ada sasaran bahawa kita usahakan ikut sasaran kita. Paling lemah pelajar halus mesti dapat 12 markah untuk bahagian A. Bahagian Ustaz Azfar tadi. Bahagian A tadi, Ustaz Azfar bahagian paling lemah mesti dapat 12 markah. Dua markah ni maknanya satu soalan dapat empat. Empat markah darat tiga, dua belas markah. Mesti dapat eh. InsyaAllah ada keadaan. Keadaan dari mana dari teknik. Dari teknik lah membantu pelajar untuk dapat sekurang-kurang dua belas markah. Maka teknik betul dan pelajar pula cemerlang dia boleh dapat dua puluh tujuh hingga dua puluh sembilan. Mesti dapat sasaran. Ada sasaran. Mesti. Kalau kita buat latihan tak pernah dapat dua markah, ha, kena rasa uh, satu kecemasan eh. Kemudian pelajar perlu berusaha, okey terus. Persediaan rapi pelajar, nombor satu. Persediaan rapi pelajar yang pertamanya, ingat pemeriksa kertas hanya menilai jawapan pelajar saja, Okey. Uh, persediaan rapi, saya sel okey. Pelajar, ingat pemeriksa hanya memeriksa jawapan pelajar. Kalau jawapan tu betul, menepati kandang soalan, markah penuh. Jawapan tu ada silap je, walaupun cantik bacanya, bagus, tinggi darasnya tapi ada kesilapan. Maka tetap potong markah. Ingat eh. Pelajar pastikan jawapannya, tulisannya betul. Uh, dan menepati kehendak soalan. Kemudian skema memang memang macam Ustaz uh, kita sedia maklum. Eh, Ustaz Bakro sebut tadi pun tak tahu lagi pemarkahan macam mana tahun ni. Maka kita jangan bergantung kepada pemarkahan sangat Kita bergantung kepada jawapan kita Jawapan mesti terbaik mengikut kehendak soalan Okey Dan soalan pelajar hendaklah Mengikut kehendak soalan dengan tepat Mengelakkan kesilapan Antara kesilapan Saya sebut betul lah Kesilapan pelajar yang keempat tu Cuai mengambil mudah Kenapa cuai dan mengambil mudah uh, Maka bila pelajar ni cuai mengambil mudah Dengan soalan uh, Atau sakit uh, Ni sakit tolong Banyakkan doa Minta sehat Fajar kadang-kadang lupa nak berdoa. Ha, minta jangan sakit. Kalau tiba-tiba tak kena sakit gigi saja pun, sakit gigi, confirm tak dapat jawab terbaik. Ha, pastikan doa ha, minta jangan sakit. Jangan punca yang tu je putus asa, tiada persediaan dan tekanan perasaan. Di mana tekanan perasaan? Ha, mungkin ada musibah yang menimpa keluarga. Kan, tekanan perasaan mungkin terketekan sebab kertas malam jawab tak elok. Masih fikir pasal semalam lagi. Ha, maka tertekan ataupun ada masalah keluarga elakkan doa semoga tak ada benda-benda ni semua antara bentuk kesilapan pelajar ialah salah faham kehendak soalan dan tidak salah faham kehendak soalan biasa pelajar yang over confident dia baca biasa-biasa je ya, dia pun rasa macam confident dah jawab je lah salah faham kehendak soalan paling masalah sekali tidak menjawab sebab tidak ada persediaan tidak menjawab ini tak nak teknik menjawab ini ialah untuk pelajar pastikan menjawab bukan tidak menjawab penulisan ejaan titik huruf tertinggal huruf setengah markah titik setengah markah jadi penulisan kena betul tak cantik tak apa okey tapi jelas ha. tulisan kita ya jelas nahwu saraf, tata bahasa dan silap memindahkan jawapan silap memindahkan jawapan ni biasa berlaku soalan bahagian 4 ha baru kita gariskan ustaz Fakhrul sebut gariskan nomborkan Gariskan nomborkan. Kemudian itu teknik semua teknik tu. Gariskan nomborkan teknik. Ah, ha? Kemudian terus copy and paste pada jawapan. Itu. Maka tidak berlaku kesilapan memindahkan jawapan. ini semua teknik. Perlukan teknik. Ha, kemudian langkah proaktif. Tangani masalah dengan meningkatkan ibadat, banyakkan doa. Kita pelajar kelas aran agama, SMKA, SABK kan. Tingkatkan ibadat banyak doa, merujuk kepada ibu bapa bagi menyelesaikan masalah. Jaga hubungan dengan keluarga eh. Okey. Di sini Ustaz nak tunjukkan contoh eh, kepentingan teknik menjawab dan kesannya kepada markah. Sekejap je juga masa singkat eh. Um, apa Ustaz? Uh, boleh, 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 boleh. Boleh lebih sikit tak apa. Boleh ha eh. -ha. Berikut contoh. Ni dua contoh standard jawapan pelajar ni. Soalan sama. Kawin mayati. Ni kes mumpak. Kes, eh, kes mu'alik. Kes mu'alik kau ingin mayat? Jumlah fi 1000 Pelajar pun jawab lima contoh jawapan. Kelima lima ni dua markah. Muhammad Amal Qaah. Dua markah. Kamu Muhammad Amal Qaah. Yuk aku bilang Muhammadul Muallim Amal Qaah. Yuk aku bilang Muhammadul Muallim Nasyiatul Amal Qaah. Yuk aku bilang Muhammadul Muallim Nasyiatul Amal Qaah Madrasah. Semuanya dua markah. Cuma masalah. Yang masalahnya ialah pelajar kalau pelajar jawab nombor dua, tiga, cara dua, tiga, empat, lima mesti risiko kesalahan ejaan dan tata bahasa. Contoh nombor tiga. Kalau dia tersalah tinggal titik pada Al-Qa'ah, potong setengah dapat satu setengah. Potong setengah. Amam Al-Qa'ah, tambah rebutah tak ada titik. Dia akan potong setengah markah. Kemudian soalan nombor lima kata, nombor empat katakan. Dia tersalah nahu. Al-Mu'allimah patut ada al-Illam, al-Nasyidah. Dia buat an-nasyita -na tak ada tak ada alif lam dia buat juga bila Muhammadun al-muallima nasyitun dia buat dah salah nahwu potong setengah markah al-qa'ah tak ada titik pula potong setengah markah kan jadi ni risiko sebab tu ustaz kata jawapan biar ringkas dan dan betul macam contoh jawapan so ayat-ayat yang ditunjukkan oleh ustaz Asfar senang aje atalibu At mustahidun ha, senang lupa patah aja. pasal yang dinilai lah jawapannya bukan pelajarnya jawapannya okey uh, jadi langkah selamat bina jawapan yang ringkas dan betul menempati kehendak soalan nampak beza ni kan uh, jangan bimbang pendek pendek pun tak apa walaupun pendek ringkas tapi betul uh, kalau dia nak khabar huwa mujtahidun mujtahidun khabar dah betul habis uh, jadi ini contoh jawapan eh dua semua dua so markah kita... tapi risiko nombor 2 hmm. lima. Dua Ustaz, tiga empat lima dua karangan Ustaz. Okey. Saya terus pergi um, bahagian karangan. Benar kan? Okey. Bahagian karangan pasal masa singkat. Okey. Uh, Okey. Karangan kes muncim. Betul kes muncim Ustaz Okey kes muncim. Ya ya betul Ustaz. Karangan kita dua jenis karangan. Dua jenis karangan. Yang pertama ialah berbentuk soalan yang ada berpandu. Soalan berpandu Maka kita fokus kepada tiga jenis sahaja. Tiga bentuk panduan. Kita bentuk rangsangan. Ada yang pelajar faham isi dia. A, eh, jenis yang pelajar faham isi dia. Uh, okay. Isi diberikan dalam rangsangan. Isi diberikan dalam rangsangan. Ini sepuluh markah ni. Okay, sepuluh markah, empat puluh patah perkataan saja. Lebih tak apa. Jangan kurang. Okay. Um, ada karangan rangsangannya diberikan isu Contoh makan, tempat ada kan? Ada diberikan tarikh, perkataan tarikh tu ada. Perkataan tapi tak ada isi. Kalau ada isi dia terus bagikan 16 Mayu, senang. Jadi yang kedua je bagi isu dan tidak ada isinya. Dan yang ketiga pelajar mengenal pasti tajuk saja. Dia tahu rangsangan ni berkenaan dengan apa. Rangsangan tentang uh, yaumil mu'alimin. Dia tahu tapi yang sekiling-sekiling ni pusing-pusing banyak-banyak tak faham. Dia faham cuma tajuk saja. Tiga jenis. Okay, kalau pelajar cemerlang tak ada masalah. Saya tak bimbang pelajar cemerlang. Saya bimbang pelajar yang yang tak tahu dan dia tak nak jawab. Ha, itu bimbang pasal 10 markah. Kita buat teknik ni nak suruh pelajar dapat markah. Okay. Pelajar cemerlang dia akan lebih sempurna markah dia sebab dia upgrade, dia ubah suai teknik ni. Dia tak akan tiru 1%. Dia akan ubah suai, modify. Maka dapatlah lebih baik pelajar cemerlang. Pelajar yang tak yang yang kurang yang lemah yang tidak ada mufradat banyak ni dia terpaksa berganti pada modul nilah. Okey, ikut saja. Ha, contoh. Contoh A. Uh, isi jawapan diberikan. Okay, isi jawapan diberikan. Ni not, dalam Al-Bahrul Jawahar ni, saya ambil dari Al-Bahrul Jawahar modul kita. Apa dia punya tajuk? Mashru'u musa'adatil muhtaji. Tajuk memang pelajar tahu itu tajuk. Isinya apa? Ha, isi ada Uh, ni hadis syah di hujung bulan rumah anak yatim ok uh, ada gembira surur ada barang-barang bada'at ada semangat bantu at-ta'awun ok itu isi dia maka kalau jumpa macam ni pelajar tahu ada isi kita tu hafal la syakka wa la raiba anna tajuk hafal la syakka wa la raiba anna tajuk minal umuril muhimah fil haya khususan fi asin al-hadir itu mukadimah untuk semua bentuk soalan apa satu dapat untuk tiga kemudian kita ambil makan tempat tengok dalam rangsangan dalam soalan ada makannya ialah dadul aitam fi ambil uh, makan nama tempat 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 tajuk tajuknya mushroom ushadul muhtajin masukkan fi ambil isinya dalam tu mana makannya kita dah faham dadul aitam okay. semua ada susunan kita dah susun sama pattern ni ya. Maka mawaid fawaid wa bitali idafatan ila zalik wa akhiran. Tujuh. Enam perkara ni kita susun. Sama semua. Tiga-tiga bentuk. Dan akhir hafal kesimpulan. Wa khalasatul qawli uhibbu tajuk hubban jamma anna tajuh tu yal'abu tal'abu yal'abu tal'abu bukan dia tajuh. Kalau tajuk P maka yal'abu. Kalau tajuk tu dia L, yal'abu. Kalau L contohnya al-ihtifal. Ya yal abu kalau masyruq ya abu kalau muhafazah tal abu dauran fa'alan hafal mukadimah apa tajuk yang a b c d isi e, tu ayat yang dibina tu kita tak perlu hafal pasal dah ada dalam soalan dah ada dalam soalan kita tiru je maka diingatkan bila dah dah siap ni cantumkan jangan buat a b c d tu Cantum jadi macam ni ah ha, contoh karangan standard Contoh karangan standard. Yang telah siap mengikut ini, ini copy paste betul eh? pelajar copy je. La syakka <tinyarga> wala raiba anna masyru'a Musa Abdul Muhtajid dia ambil, la <tinyarga> syakka ambil tajuk. Min al-umur al-muhimma fi hayah sampailah hadir. Makan ambil tajuk balik. Fi daril aitam. <tinyarga> mauid masa, mauid masa apa masa tajuknya. Nihayat asyhari itu dalam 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 soalan ada nihayat asyhari. Fawaid <tinyarga> faedah Tajuk kasirah minha. Hafal perkataan Fawai dengan kasirah minha. Kasirah minha banyak antaranya. Dia pun ambil satu isi roh ta'awun. Semangat kerjasama. Wabitali. Seterusnya. Gembira dan seronok pada tajuk. Kempen membantu orang memerlukan. Jadi okay, nasib lah kalau betul-betul lah pasal kita tak faham. Pelajar faham tak ada masalah. Di samping itu, Yadol Fadil Azali ambil balik isi badai mu'tabarim fi tajuk. Wa akhiran macam biasalah fi masyru musal muhtaji ada isinya al muassasat khairi habis. Okey, tapi kalau pelajar cemerlang dia baca soalan ni dia kata macam ada sikit something ah tak betul dia kata dia akan ubah lah. tengok yang bawah tu. Contoh karangan mungkin dia hasilkan pelajar cemerlang. Eh, dia akan dia akan ubah sikit, dia akan modify. Contoh dia ubah kata apa? Uh, mau tak ada ubah, Ah uh, dia ambil fawa idu masyru ayi musaadil muhtajin katsir minha dia tambah kata garsu. Cantik dah bunyi garsu ruh ta'awun menyuburkan. Kesu menyuburkan semangat membantu. Tambah okay. dia tambah garsu. Tambah garsu. Okey. Kemudian wa bitali asr wal farah natijatun min dia tambah. Natijatun min bukannya fi je. Kesan dia tahu. Uh, seterusnya kegembiraan dan keseronokan kesan daripada hasil daripada ya nampak pelajar cemerlang dia tambah sikit. Usluknya sedap lah sikit. Itu apa dia tawzi' penyampaian tengok. Tapi dalam kalau kita tak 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 tahu apa kita cuma ambil idafata ila zalik bada'ul mutabarriin bada' yang mutabarriin gitu je kan bada' yang mutabarriin ha, kita cuma ambil bada' eh, al mutabarriin tapi kalau kita faham kita akan tambahlah tauzi' penyampaian ah ha, macam mana tauzi' penyampaian ah ha, minal ansyatah fi al-mashru' wa akhiran aqama tengok ayat dia buat beza kan kalau pelajar biasa copy and paste dia ambil wa akhiran fi mashru'i musa'adatul muhtaj. Betul juga tak ada masalah. Tapi bila pelajar belaja tak lah dia baca. Dia kata wa akhiran aqama al-mu'assasatul khayri di depan. Jadi jadi fa'il. Mendirikan yayasan kebajikan. Ah dia tak ada lain sikit ayat dia. Wa akhiran aqama al-mu'assasatul khayri yatu mashru'an jadi maf'ul bih. Ah kan lain sikit. Tapi nak sekitarannya tak jauh bezalah pelajar Cemalan ni, ni dengan pelajar yang kita ikut keadaan kita. Pelajar mesti jawab, tolong hafal, tolong hafal pattern jawapan tu. Kemudian tu masukkan isi dan tajuk saja. Isi dan tajuk. Okay. Kemudian contoh yang, bentuk yang kedua. Bentuk yang kedua ialah B. Diberikan maklumat umum. Prima. Eh, isunya ada. Ada makan tapi tak bagi tahu Quran ah ke Baitun ke madrasah pertama tak ada. Makan je. Umum. Itu isu umum. Dia ada ada ma mau Tak ada nyatakan tarikhnya bila 16 Mei ke. Tak ada. Mau'id je cakap. Ni hari terus sebut umum tak ada. Mau'id je. Tapi kita tahulah mau kan itu masa. Okay. Uh, ha. Al-Masyarikun peserta umum. Bawa Okay. Ini pun sama. Kalau macam ni, pelajar semua hafal, mukaddimah dah ada sama, kolasah sama, Cumanya bahagian ayat itu sama juga enam, kita susun dah sama. Makan mawa'id fawa'id fabitali idhafata ila zari wa akhirah. Sama saja. Bezanya apa? Isi kita bagi. Yang hitam tu, yang kita bulkan tu, madrasati jamiati karyatil kabirah. Bergantung kepada tajuk. Kalau hari guru kat mana? Madrasati. Kalau pendaftaran, jamiati kalau kalau contoh soalan tentang membantu orang miskin, membantu bangsa banjir, koryati, kampung Abang kita dah bagi, bagi isi sebab isi tak diberikan dalam soalan. Ha, dalam soalan dia bagi makan saja, tak ada isi. Mauid kita bagi yang sesuai untuk semua keadaan ialah ni hari semua. Hujung minggu. Semua aktiviti hujung minggu boleh masuk. Ni hari semua. Fawaid. Kita bagi contoh fawaid yang boleh masuk untuk semua tajuk. Insya-Allah lah boleh masuk dah dan ma'rifah, ma menambahkan ilmu, pengalaman, berfaedah dan menyuburkan sifat terpuji. Ha, ini semua ni boleh masuk untuk semua aktiviti. Yang keempat-empat tema yang disebutkan oleh Ustaz Fakru tadi, ah, ha, tali, pendidikan, taklimi, lah, mihni, pekerjaan, kan? Ya? Yang empat tadi boleh masuk untuk ha, untuk ni ziat fawaid faedah. Kemudian yang ke D tu wabitali, seterusnya isu ambil kata muhimmu muhimah Ah uh, muhim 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 ni ajar dengan satu dah ajar dah muhim muhim muhimah. muhim. Muhim muhim Isu ni isu yang tidak kita faham. Ah uh, kita tak faham apa ya. tapi kita letak jelah nasiblah. Kan? Ah uh, memang tak faham, letak dia muhim muhim fi ambil tajuk. Kemudian ada isu tak faham lagi letak nombor E. Idafa ila zad najidu kita dapati ambil isu yang tak faham tadi. Jayid, jayidah, jayidah, jayidah bergantung pada isu muzakkar muannas fi tajuk. Okey, Akhiran you jadu tu jadu. Didapati, didapati. Ambil isu yang ada tiga isu tak faham boleh guna lagi untuk DEF. Kalau pelajar perhatikan DEF tu sama saja. Isu kan tajuk, isu tajuk. DEF, isu Tidak, tajuk, isu tajuk isu, isu tajuk, isu tajuk. Ustaz, Ustaz ha? bagi contoh isu Ustaz, saya salin. Ustaz bagi contoh isu apa? Isu contohnya tengok dalam, dalam karangan nanti, karangan kita. Hmm, okey. Okay, okay, okay kadang-kadang kita ada isu. Isu semua yang di, di luar daripada tajuk. Okey, saja bentangkan yang tadi. Kita punya okay. B tu hanya diberikan isu kan. Makan hmm. isu tapi tak nyatakan apa. Mauid masa, fawaid faedah umum saja. Ansyetah. Hmm. Benda-benda itulah dijadikan diletakkan dalam DEF tadi. Letak oh. dalam DEF. Ha, letak dalam DEF. Okey. Sebab kita tak faham ni. Ambil yang tak faham ni, yang faham letak atas dah fawaid dah. Okay, dah. Yang tak faham jangan tinggal kosong. Kita tak nak pelajar jawab kosong. Ya. Anshita dan nah, Anshita hadaf musyariqul usai. Ya. Yeah. Ustaza bentangkan karangan yang kita buat tu contoh, okay. contoh karangan standard. Siapa okay. okay. tak contoh karangan standard? Okey. Okey, contoh karangan standard muka surat 8. Mhm. Mm La syakka okay. wala raiba anna al yauma al-mughamaratir riyati. Itu biasalah mukadimah kan semua hafalan sama saja. Makan? Mm. Makan, isunya kita pun bagilah sebab ni Yaumul belum orang mesti madrasah ti al-kabirah. Okay, kita ambil madrasah ti al-kabirah. Mau'id dalam teks, mau'id dalam soalan mau'id. Ambil tajuk, kita tentukan fi ni ada Tak ada masalah, tujuh minggu pun boleh buat. Okay. Fawaid. Fawaid, uh, Fawaid satu Malaysia, Ziyadatul Ma'rifah Ma betul. Hari sukan boleh menambahkan pengetahuan, pengalaman dan boleh membuka sifat betul. Yaumul belum atau apa-apa pun mesti masuk ni. Fawaid ni. Okay. Dalam teks ada fawaid saja. Wabitali, bitali, ah ni yang tak faham ni isu ni. Kalau pelajar tak faham al-ahdaf tak faham, al-ansyitah tak faham. Letaklah mana-mana al wa al-ahdaf muhimmah. Matlamat-matlamat penting. Mesti ada penting matlamat dalam apa-apa aktiviti. Di samping itu kita dapati ada aktiviti ansyitah yang baik dalam hari sukan. akhirnya akhiran kita dapati peserta-peserta. Kita letak bina majhu yu jadu senang pasal kita nak ifa'i. Al-musyariqun tak mubah. Seboleh-bolehnya kita nak elakkan pelajar mengubah Pasal melibatkan Nahu, pelajar kita yang lemah ni dia dia allergic sikit buat Nahu dia akan masalah. je kita pun dah boleh you jadu. Ya? Bina majhul. Jadi pelajar yang pet, copy and paste lah. Tapi pelajar cemerlang bila dia baca dia rasa macam something wrong lah. Kan? Maka dia akan ubah ubahlah, ubahlah ikut masing -masing. Ubah ikut kecemerlangan masing-masing. Ubah ikut kecemerlangan masing-masing. Tapi kalau pelajar lemah, hafal sahaja tips, contoh karangan yang kita bagi. Copy saja, and paste. Pelajar cemerlang dia akan jawab dah, Wala, uh, sama cuma dia ubah dia ubah dia akan ubah pada ansyirtah yang tadi. Wabitali al-ahdaf. Kita cuma hafal ahdaf muhimmah. Al-ahdaf muhimmah fi tajuk kita hafal. Pelajar cemerlang dia tak seronok. Dia buat lah. Wabitali al-ahdaf min iqamah. Ha, min iqamah. Kita muhimmah. Dia tambah min iqamah yaumil muramar riyadiyah lil muha tambah lil muha faza ala sihah wa wasnil muamal tambah lah apa dia tahu yang dia tahu pasal ahdah tu matlamat Raja Cemerlang dia tahulah, pelajar tamat dia boleh dia boleh bina sendiri. Kemudian wa idafata ila zalik najidu al anshita al jayyida fi tajuk dia pun tambah mislu al musabaqat wa tawzi' al hadaya. Nampak? Dia bagi penerangan sikit pasal dia pelajar Cemerlang. Tapi kita tak tak bimbang pelajar Cemerlang ni. Wa akhiran dia tukar al musyariku dia tak jadikan naifain dia jadikan sebagai fa'il yashuru al musyariku na bil farah tapi tetap ya, Al-Musyarikun juga. Sama Al-Musyarikun juga ada. Apa yang ada dalam dalam karangan ni sama saja. Sebab apa? Sebab pelajar cemerlang dia ubah suai. Ya syurul musyarikun bila farah wasur biyaumil mughamarah. Ini pelajar cemelan. Tapi kita nak tengok pelajar yang kita bagi tag yang lemah ni. Pasal kita nak upkan dia. Dia akan jawab yu jadi al-musyariku fi yaumil mughamarah. Itu saja. Ha, jadi paling kurang hafal -ha dulu kita punya pattern. Karangan pattern tadi bila nak buat latih tubi, ni semua teori eh. Pelajar kena ingat ni semua teori ni pelajar. Teori ni dia akan menjadi bila kita praktik. Lepas ni cuba ambil soalan-soalan percubaan. Kita dah beredarkan soalan percubaan. Cuba ambil soalan percubaan tu. Anda ingat masa lima hari bulan satu dulu dalam program yang sama anda dah tunjukkan. Bagaimana yang soalan percubaan tu diguna pakai untuk kita punya pattern soalan. Pattern karangan. Boleh masuk. Ah ha, Boleh masuk eh. Ah ha, boleh tengok balik video tu. Itu eh, panjang tu, lebih kurang sejam setengah, ha, sejak setengah yeah, ustaz kan? Ah sejam setengah pun ustaz ada sahaja. yang tanya ustaz ni. Amar tanya ustaz, dia kata ustaz, untuk yeah? jawapan pelajar lemah, untuk jawapan pelajar yeah. lemah berapa markah boleh dapat dia kata. Kalau ikut karangan ni 89 boleh, jangan salah lah. 89 boleh. Pasal dia memang karangan kita 8.9.10 10 boleh dapat ni. Kau cuba hafal. Apa ini dia pasal dia merangkumi semua kehendak. Cuma nanti akan ada yang ketiga tadi. Yang ketiga ni yang ni pattern kedua. Pattern pertama, pattern kedua boleh dapat. Dapat 9 10 tak ada masalah. Ah ha, 9 boleh dapat lagi ni. Full mark pun boleh tapi jangan salah eja lah. Ha. Biasa pelajar lemah ni dia salah eja. Dan dia salah nau. Dia ada tinggal perkataan. Ha, banyak benda dia buat. Dia tak dapatlah tinggi tapi kalau betul-betul straight tak tak tahu apa-apa boleh dapat. Dapat 9 10 walaupun ayatnya macam ayat yang tak sedap baca, boleh. Jangan bimbang insya-Allah. Ah ha, kita dah bincang dah ni. Ha, cuma bila masuk pattern yang ketiga ni yang masalah sikit. Ha, jadi cuba hafal dulu. Pasti dah hafal, tulis buat latihan tubi Tulis, kemudian cuba jawab soalan percubaan, praktikkan ilmu ni. Maka bila kita masuk periksa bukan first time jumpa baru nak buat. Ha, kalau kita baru nak buat dalam periksa memang terkial-kial lah. Baru nak buat. Okey, Ustazah mana paparan tak ada ni? Sekejap Ustaz, saya, saya punya satu lagi lah Tak ada masalah, sekejap-kejap Okey, Ustaz teruskan ah, okay, eh. okay. Ada masalah, okay. sekejap Dia <laughs> lari okay. pula ni sekejap. Sekejap. Jadi pelajar tolong-tolong Buat latihan tubi eh. Dah hafal-hafal dah Macam Ustazah Zulian sebut Pelajar kita hafal Ruwa, Zahaba Umar, Zahaba Hum, Zahabu Bila nak guna tak pandai Nak guna tak pandai Sebab tak pernah guna ha, Kena praktikkan ya lah Buat latih tubi. Masa ni kamu dah hafal cuba ambil satu soalan percubaan cuba jawab. Hari tu pelajar tempat saya jawab. Pelajar tempat saya jawab. Ha? Dia baca je. Memang boleh jawab. Dia ambil contoh Al-Bahru Jawa dia pun ambil surah La Syakar wal-raibah dia baca. Tapi boleh ya buat. Ha. Kalau faham lagi bagus. Okey. Tunggu paparan Raja. Nanti ustaz dah paparkan saya sambung. Saya ada masalah lah. Jadi pelajar tolong hafal dulu. Kemudian kan okay. Pada soalan percubaan Ustaz hmm. tak dah tunjuk apa-apa Saya punya bahan pasal dah Takde masuk laptop ni Okay Memang dugaan ni kejaya saya <laughs> Saya pun okay. Dia punya laptop Satu lagi masalah kejaya SPM Okay uh, Okay Sekejap Mana tadi Okay sekejap. saya share yang ni pula Ustaz Okay Okay. Okay, saya share saya satu lagi. Okay, uh, uh memang dia hari, malut tengah-tengah hari ni dia punya line ni dia lain sikit lain macam sikit line dia. Okay, sekejap. Okay, Alhamdulillah. Dia ah. nampak? Oh, ah, ni. Hmm. Okay, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, memang cabaran kita hari ini. Okay, okay, boleh Ustaz? Okay, saya dah buka satu lagi. Okay, kita tadi sampai. Mm Tadi kita sampai standard Ustaz. la syaka raiba anna Musa alatil muhtajin untuk pelajar aras aras cemelang. Ada baik. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey boleh sambung Ustaz. Okey. Sambung kan. Okey ni pattern ha, yang kedua. Ustaz. Pattern ni kalau pelajar boleh copy betul-betul 8, 9, 10 boleh dapat markah. Full mark. Cuma pattern yang ketiga masalah sikit. Okey, pattern, yang, yang ketiga. Ke Terus, ke yang pattern ketiga, pelajar sisa. cuma kena tajuk je. C. C. Yang C ah, Bawah lagi saja C. Si. Al-Muhafazah ala al-Irdi. Al-Muhafazah ala al-Irdi. Ya ini okay. yang masalah pelajar cuma kenal pasti tajuk dia tahu tajuk ni tentang Muhafazah ala al-Irdi. Menjaga maruah. Okey, tapi yang sekitar tajuk tu tak tahu. Isu dengan isu si tahu. Al-Ibti'a ta tah mana benda tah. Al-akhlaq Mahmud atau akhlaq, akhlaq saja. Daur syabat wal daur afra mujtama' al-khutuan. Nanti dia tak tahu. Ah ha, dia tahu eh. Ha, kita tahu, tahulah yang tak tahu tu masalahnya. Tapi dia tahu al muhafaz ala irdi ni. Maka macam cara dia. Ya ini nak tak nak entum, kena hafal lah. Contoh-contoh satu Malaysia yang kita bagi ni. Ikut tema masing-masing. Kalau tema kita tentang ta'limi al al riyadi al muhafaza ala sihat tajuk tu tu tajuk tu hafal lah tiga perkara ni isi yang pertama tu ialah sebab kenapa isi pertama tu ialah sebab kenapa Allahu amara nabiha dan ini isi yang sama semua tajuk sebab ni sebab untuk semua tajuk Biarul walidain pun Allah amara nabiha al muhafaza ala riyadi Allahu amara nabiha Allah suruh Allah suruh semua Allah suruh kemudian yang kedua tu ialah cara. Isi yang kedua tu cara mumarasa ala layaqah tul badaniyah, cara untuk muamara riadah. cara untuk muhafazah ala sihat. Al ihsanu ilaihi, cara untuk birrul walidain. Asam wa ta'a wal syari'atillah, cara untuk muhafazah ala irdi. Ah cara. Yang kedua ialah cara. Cara. Yang ketiga ialah contoh. Sebab cara contoh. Contoh. Contoh muhafazah ala sihat al masyi wa ruku bidaraja wal fasl tibbi. Cara contoh, contoh bapak-bapak dengan mak-bapak. Asamu wa ta'atu wa musa'adatuhum Cara, caranya sama mendengar. Okay. Contoh, menjaga maruah. Situlah, awrah wa bati'adu anil ikhtilat fil mu'amalah. Ha, itu contoh. Jadi kita ada. Enton tolong hafal tajuk. Tajuk ni apa punya isi? Tajuk ni isinya apa? Sebab kita tahu tajuk je kan? Ha. Sebab semua Allah wa amaran nabiah. Cuma satu je bukan. Iaitulah internet. Takkanlah internet pun Allah wa amaran nabiah juga kan? Itulah, itulah internet Internet tu tukar Min wasa ilil alamil hadithah Jangan jawab Allahu amara nabiha pula Allah tak suruh belajar internet ni okay, Internet ni ilmu kan ha, Belajar ilmu boleh Tapi jangan fokus Kita tak, tak nak ambil Allahu amara nabiha Kita ambil Min wasa ilil alamil hadithah Itu sahaja Yang lain Semua Allahu amara nabiha Tapi kalau dia muzakar Allahu amara nabihi kan? ha, Biasa biha biha Sebab nazaf tersesatkan muhafazah wali walidai Allahu amarna bihi. itu yang pertama. Kemudian tahu pula dia punya caranya macam mana hafal dan juga contoh. Okey, dah hafal yang tu, settle yang tu, barulah boleh guna teknik. Ha, baru boleh guna teknik. Saja nombor dua. Okey, nombor dua. dua. Okey, baru guna tekniknya. Teknik sama juga. Muqaddimah la syakka wala raibah. Sama sahaja. La syakka wala raibah. Kulau setelah kau kesimpulan sama juga. Itu ustaz kata hafal saja dapat guna untuk mukaddimah dan kulasah semua bentuk. Okey ada empat saja. Empat ayat saja yang perlu dibina. Ayat pertama, Hazal amru muhimu li'ana ambil isi yang dia hafal tadi. Ca. Sebab, sebab. Kenapa? Kenapa? Hazal amru muhimu li'ana takkan tak boleh hafal. Hazal amru muhimu li'ana ambil lah isi dah hafal tadi. Allahu amarana bihi. Okey. Okey. Sini so, ini semua bihi lah. Sebab amru ni mu'annam muzakar. Kemudian yang kedua, wamin turuk cara. Turuk cara. Ambil tajuk. Ha, wamin turuk al-amalu tatawui. Cara kerja kerja sukarela. Wamin turuk al-muhafaza al-irdi. Wamin turuk apa-apalah. Ambil isi yang kita hafal lah. Isi kita dah hafal. Itu contoh. Eh, cara nombor dua. Kita dah hafal. Ambil. Dan contoh wa'ala sabi misal, contohnya apa nombor tiga, isi nombor tiga tu ialah contoh. Dan tambah isi nombor empat, idha ila zalik di samping itu, di samping itu, ambil tajuk tu, ambil tajuk tu, afa saya ja'aluna mahbubin indallahi wa indan nas. Kalau rasa panjang sangat, hafaz takat nas saja. Rasa panjang sangat, hafaz takat nas. Perkara itu tajuk tadi menjadikan kita disukai oleh Allah dan Rasul dan manusia. Kalau rasa panjang sangat li anna tak li annana enam na, tasil itu tak payah ambil. Tapi kalau rasa boleh hafal hafal ja. Li annana enam na, tasil dan lebih 40 ayat ni 40 perkataan ni. Kalau tak nak ambil li annana jangan ambil. Penutup sama. Okey, ha, tengok contoh ayat dia. Okey. Ha, contoh karangan standard. Contoh karangan standard La syakka wa la raiba ambil tajuk minal umur dan muhimah fil hayah khususan fil asr al-hadir Hadal amru muhimun li anna Allah li anna Allah amarna bihi. Kita kembali al amru kita bihi lah sila ya. A, bihi semula al amru. Kemudian wamin turuk ah kita dah hafal al muafaz ala irdi tajuk dalam teks dalam soalan ada kita dah hafal asamu As wa ta'an li syariatillah wa ala sabil misaj dah hafal sitrul aura wa ti'an al ikhtilat okey di sini apa yang tak ada dalam dalam karangan ni tak ada dalam teks. Dalam soalan tak ada dalam karangan. Perhatikan. Yang ustaz hitam kan tu ada. Muhafazah tajuk ada. Turuk ada. Tapi dalam, dalam soalan dia tak guna turuk. Dia guna khutuat. Khutuat dengan turuk sama je. Langkah-langkah. Kemudian ada perkataan iftiat. Ada perkataan iftiat. Tapi tak ada daur syabab. Tak ada. Daur masyarakat. Daur muslimat pun tak ada. Perkataan natijah pun tak ada. Ini ha, dia kata. Ini yang tak dapat. Ini mungkin tak dapat. Tapi dan secara secara kalau diteliti ada natijah tak ada perkataan natijah tak ada tapi ada kesannya sini iaitu lah mahbubin indallah sataj ala mahbubin indallah okey penandaan kita tahu macam mana tapi kita dah jawab sebab kita lemah kita jawab macam ni saja kita tak faham teks tak faham soalan kita faham saja jawab macam ni saja jangan tinggal kosong jawab macam ni ya, Tapi bila pelajar cemerlang Siapa-siapa boleh jawab macam, macam bawah ni. Cuba tengok karangan bawah ni. Siapa jawab macam ni dia cemerlang lah ha, <laughs> baca tu. Kalau yang tu baca, faham, tahu, macam melah lah. La syakka wa la raiba anna al-muhafaz ala al-irdi tajuk min al-umur il-muhimmah fil hayati sususan fi asr al-hadir. Wa min khutwa, sebab dia cemelang, dia tahu turuk itu sama dengan khutwa, dia pun tukar kata turuk pada khutwa sama dengan teks. Dalam soalan khutwa, dia pun tukar. Eh, saya apa turuk tapi sekarang dalam teks khutwa, dia faham, dia cemelang, dia pun jawablah dalam itu kau. Wa min khutwatil muhafazati alal ardi asamu dihafa atau awal li syari'atillah. Okey, itu ialah cara. Wa ala sabilil misal, contoh, ibti'at. Dia dah ambil perkataan ibti'at. Dah ambil dah perkataan ibti'at sama dengan perkataan dalam soalan ibti'at. Anil ikhtilat, dah tiga perkara ada. Kemudian dia tambah, wa ala syabawi wal banat. Ha, tengok, dia nak ambilkan peranan. Peranan, dia tahu daur ialah peranan. Daur ialah peranan. Apa peranan, Apa peranan pemuda dan pemudi? Pasal dia cemelang. Wa syabab syabat wal bana an yatakhallaku berakhlak. Pemuda dan pemudi hendaklah berakhlak. Dia pun ambil perkataan dalam soalan. Bil akhlakil mahmudah. Dalam soalan ada perkataan al akhlakil mahmudah. Dia tambah al akhlak al mahmudah. Dalam empat perkataan. Syabab wa syabat bana pun ada dalam teks. Ada dalam soalan, ada dalam, dalam karangan dia sebab dia cemelang. Dia tahu. Dia ubah suai. Wafi nafsil waqs. Ha, dia tambah wafi nafsil waqs di samping itu. Ah, ha. afradul mujtama' ni. Ha, ni isi dalam soalan afrad al-mujtama'. Daur afradul mujtama'. Peranan anggota masyarakat. Ya'muru nad bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ni ayat biasa ni pelajar yang cuma dia tahu ya'muru nad bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ayat Quran pun ada. Eh, ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ya Quran. Maka sebab dia cemerlang dia dapat jawab. Wa ha, fi nafsi al-wa'd mujtama'. Ah, ambil. Kemudian idafa ila zalik idafa ila dhalik kalau soalan kalau pelajar biasa dia jawab idafa ila dhalik al muhafaz ala irdi sataja'aluna mahbubin kan ah uh, indallahi wa indan nas li annana namtasilu awamir allah itu pelajar biasa pelajar cemerlang dia nak masuk ke natijah dia nak masuk ke natijah macam mana dia tahu natijah ni kesan natijah ni hasil dia tahu dia cemerlang dia masuklah Idafatan ila dhalik ala muhafazatu ala al-irdi sataj'alina mahbubina inda Allah wa inda al-nas fahadihi natijah. Fahadihi natijah. Ah, inilah kesan daripada muhafazatu ala al-irdi. Kan nampak lain sikit dengan pelajar yang biasa. Sebab pelajar biasa dia cuma faham so, tajuk sahaja. Dia cuma faham tajuk sahaja. Tapi dia tetap menjawab. Teknik ni nak membantu pelajar untuk menjawab. Macam soalan kes mumpak tadi kan Ustaz. Fakrul sebut. Paling kurang dapat setengah markah soalan pemahaman. Muka demah ada jawapan salah. Dapat setengah markah. Mesti dapat markah. Ha, jangan sampai tak dapat markah. Okey. Contoh-contoh lain ada dalam baru jauh Okey. Masuk teknik pembelajaran lain tak apalah. Anak cepat ni. Kita nak pergi kepada format yang kedua. 30 markah. Kes mumjim bak. Kes mumjim bak 30 markah. Ni contoh karangan kita bagi. Bukan kena hafal semua. Nampak banyaknya nak apa? Jatuh biji mata terjun, ni. Ha. Terkejut. Kita nak 120 patah saja. Yang tu boleh apa? Muka hafal. Kemudian afkar tu pilih dua dah lah. Yang paling-paling senang nak hafal. yang senang. Ambil dua dah. Yang senang. Kan tiga kan. Baca semua ni senang nak hafal. Ada 30 hari kan. Jangan hafal satu malam. Hafal lah. Satu muka dua tiga hari. Satu muka satu baris ha, kan al-afkar ada tiga ambil dua khatimah satu okey tapi kalau ustaz lah ustaz cadangkan ambil karangan dua contoh karangan dua lagi senang ha, nanti minta tolong guru-guru masing-masing untuk tolong terjemahkan bila terjemah lebih faham lebih mudah menghafal tahu maksud lebih mudah menghafal ha, tak sempat nak terjemah sini eh Contoh karangan dua lebih pendek Okay, ada dua isi saja kan? Ustaz, kalau pelajar lemah, lemah kan kita boleh ambil yang tadi, yang karangan berpandu tu, cantumkan kan Ustaz? Boleh tapi tak cukup perkataan saja, tak, tak cukup. Tak cukup perkataan saja, so, kena tambah cukup, kan tak lagi. anak-anak tambah lagi. Anak tambah perkataan, dia pening tu pelajar dia. pelajar lemah, <laughs> pelajar lemah <laughs> nak tambah perkataan, pening dia. Kalau ambil <laughs> yang itu boleh tapi tak cukup perkataan. Okay, kalau hafaz yang ni, cukup perkataan. Kita boleh ambil hmm. karangan dua ada tiga kan? Wal jadi bizikri wa min nahya ukra idafa afka tu ambil dua cukup. Tak perlu apa tiga tiga. Apa dua aje. Cukuplah 124 perkataan. Okey. Untuk semua tajuk ni. Okey. Kemudian ada satu lagi dalam soalan percubaan agi kita perhatikan ada empat tajuk dia bagi, ada dua je akan bagi buah format. Berformat ni kata ikut format potong dua markah. Tak ikut format potong dua markah. Tanda-tanda dapat -tanda 30. Format tak ikut potong dua ada dan tanda betul, cantik, tulisan uslu betul, nahu tak salah Dapatlah betul, markah dapatlah 25 Kita dapat 20 markah, sebab tak ikut format, tak ada format, dia potong 2 markah dapat 18 Haa, gitu saja. Format senang je, ni format, kita letak 3 jenis format je Pertama, khutbah Itu percubaan, ada 7 soalan khutbah, dia sebab khutbah Maka bila khutbah mula-mula, sebelum tulis tajuk yang kita dah hafal tadi Tulis khutbah di muka dimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nampak Allah alam jamai waladhalim tak kata tu je. Eh? Waladhalim panjang habis. Hanya Fatihah tu ni. Alhamdulillahirrabbilalamin. kata tu. Wassalatu wassalam. Jangan waladhalim wassalatu wassalam. Yang panjang lah kamu. Dapatlah lah lebih satu puluh. Um, wassalatu wassalamu ala asayina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi Amma ba' Amma ba' Fa mawdu' khitabati fi hadal yaw tulis tajuk. Itulah mukadimah dia untuk khutbah. Lepas tu ayuhal hadirun tu hadir tukar kepada mukaddimah dalam yang kita hafal ada mukaddimah, ada alafka, ada khatimah kan? Perkataan mukaddimah dengan alafkar dan khatimah tukar kepada ayuhal hadirun wal hadirat. Yang lain sama sahaja. Ha, tukar tu sahaja. Contohlah nak, saya ambil yang ni. Okay. Contoh kadangan dua sahaja. Contoh kadangan dua dia nak format. Sebab, sebab tajuk yang dia bagi dia memang kena dengan karangan kita. Kita ambillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin. Akhir sekali kita kata maudhu khitabati ambil tajuk. Ambil tajuk. Terus masuk inna. Baru masuk inna tapi muka dia mana ganti dengan ayyuhal hadirun. Ayyuhal hadirun. Inna tajuk. Ah ha, sana sama al alafkar. tukar pula tukar apa al afkar? Ayyuhal hadirun wal hadirat. Fatimah ayyuhal hadirun wal hadirat. Nah ha, gitu lah. Tukar je. Haa, lepas tu penutupnya. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu selamatlah dua markah untuk format khutbah. Haa, letakkan bismillah tu. Amma ba'du, tamat tajuk. salin perkataan afka mukaddimah khatimah kepada ayyuhal hadir wal hadirat. Lepas tulis tu, tutup dengan syukran jazilan. Ya, yeah, itu untuk khutbah. Kalau format laporan. Format laporan. Sama apa yang depan ni? Aqama al munazimu Penganjur mengadakan tajuk apa tajuknya? Apa tajuknya? Titik. Kemudian diadakan program itu gitu kata al-barnamaj program. Diadakan program pada hujung minggu dan bermula pukul 8 pagi berakhir pada pukul 5 petang. Sempurnalah pelaksanaan program dengan aktiviti bermanfaat dan ada taklimat-taklimat dan penyampaian hadiah kepada peserta itu laporan mukadimah dia. Lepas tu kopi saja karangan satu atau dua yang pelajar hafal. Ha, Salin balik. Karangan yang kita hafal tadi. Karangan dua-dua lah. Akhir sekali mesti ada bawah ni. Katibu takrir penulis laporan. Ha, datangkan nama tu. Kan bukan senang nak tangan dalam tanda perisa kan. Datangkan. Datangkan. Letak nama. Nama kita. Ah ha, doktor apa. Tambahlah tipu-tipu. Tak -tipu apa nak, nak pelajar ke apa. Belajar pelajarlah. Ya tiba takrir nama apa? Tantangan nama ini saja. Tambah atas tambah bawah jadilah laporan. Laporan eh. Kalau siaran akhbar, nasyatul akhbar, ha, ini pasal tiga kita ambil sebab tiga ni menjadi pilihan dalam periksa percubaan. Nasyatul akhbar, siaran akhbar cuma tambah bandar je kat depan. Tambah bandar kat depan, yang mukaddimah laporan tadi tu, mukaddimah laporan tu tambah bandar kat depan. Muar. muar, sengkang. Muarlah, muar lah, uh, muar. muar. muar sengkang. Oh, Akoma sama, saja. Muar. <laughs> muar sengkang, akoma sama saja dengan laporan. Kemudian ambil karangan satu atau dua. Tak perlu tulis katibu takri tanda tangan nama tak ada. Ini eh, tak ada. Ha, takri tak ada ni. Cuma kita tambah muar ke depan muka demah tadi. Okey? Ha, jelas. Ni nak selamatkan dua markah tu. Eh okay. contoh bagaimana nak tajuk? Nak kenal tajuk macam mana? Ha ni. Contoh satu. Nombor satu confirm semua perkataan itu mas'uliyatul ibna tu semua tajuk tu. Inna mas'ulana tajuk ni tajuk. Nombor dua. Ustaz ada soalan Ustaz. Kita buat Ha? Ada soalan. Ada soalan. soalan? soalan. Dia tanya ya, di ya, ustaz ya, ya. saya wakil pelajar daripada sekolah maktab adabimua. binwa. Nak tanya, boleh tak kalau saya masukkan Kata-kata hikmah dan saya syarahkan Kata-kata tersebut dalam perenggan Isi, dia kata Ust. Boleh, tak ada masalah ha, Boleh masukkan kata-kata hikmah Yang berkaitan dengan tajuk ya, ya, ha, yang Masukkan kata-kata hikmah yang berkaitan Dengan tajuk dan syarahkan untuk jadi isi, boleh ha, Dia sebenarnya dalam periksa ni SPM ni, dia tak Bilang berapa isi kita ada Dia nak mesti 120 patah Ada faham? Hmm. Ah ha, pelajar ingat eh 120 patah satu isi je ada dua isi ke ada tak kisah yang penting mesti 120 patah perkataan satu isi je ada ustaz tak apa yang penting 120 patah perkataan nah itu karangan SPM bahasa Arab bukan bahasa Melayu ha, bukan karangan bahasa Melayu tau bahasa Arab jadi mesti buat 120 patah perkataan satu isi ke dua isi tak kisah ha, jaga tulisan ejaan ah ha? okey buang okey setelah boleh masuk eh boleh masuk ke kemah tak ada masalah boleh syarah kataan tu. Mesti sesuai dengan tajuk. Biasa kalau kita tu budak pandai Ustaz itu. itu dah pandai sangat tu. Hafizah dah pandai sangat. Itu dah minta tu. <laughs> minta <laughs> minta, minta. minta, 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 minta tu. Tak bimbang dah. Kalau macam tak bimbang. Kalau dah boleh masuk kata hikmah tak bimbang dah tu. Okay. Mm -hmm. Okay, nombor dua. Tengok kenapa Ustaz potong al khutbah Anil Mahudu' tu. Itu tak perlu. Jangan kamu terkopi pula. Inna al khutbah Anil Mahudu' Ahmi Ahmi habis. Eh, nampak sangat Ustaz, oh, tak Jangan duduk tak Simpan tu. Ada je sah, yang macam-macam. Jangan macam tak pandai tu. Simpan tu kita tunjuk semua. Hmm. Al-Khutubah anil mautu tu potong. Jangan ambil. Maka bermula Tajuknya ahamiyah. Ah ha, jangan ambil daripada awal tu. Okay. Nashrah. Ini semua ni mesti format ni. Khutubah format, nashrah format. Nashrah tu akhbar an. Selepas an tu baru tajuk. Kemudian bila domi ada domi mutasir ka, ke negatif kena ganti A ha, ingat tu kan ka ganti pada ya kalau na tak perlu ayatina kami tak perlu huwa hu tak perlu kan ni kalau awak tukar pada saya madrasati ka tukar kepada akwam sama madrasatu ka tukar kepada ya ka tukar ya tapi nak mula mana mula rehlah ha nashatul akhbar Lapor siaran akhbar tentang rehlah riadiyah. boleh buatlah tadi muar akomas Al-Munazimun. Macam dah ada ni? Madrasati. Ha, okay. Kutubah. Dah ada. Ma'udhu kita Ahmiyah Ahamiyah ma'al akhlaq fi hayatina. Okay. Nombor empat tak ada apa. Okay. Bak. Nombor satu Al-Jamiah fi Malaysia. Universiti Universiti Malaysia. Tak ada masalah. Nombor dua ada perkataan Mahasin Masawi. Okay. Ni pantang larang ni. Okay. Superman tak boleh tengok batu kripton kan? Kita punya modul ni tak jumpa Mahasim Masawi. Jangan jawab soalan Mahasim Masawi dia alah. Ha, alahan. Kelemahan dia ialah Mahasim Masawi jangan jawab. Sebab dalam modul kita cuma karangan semua mas kebaikan, kebaikan, kebaikan je. Modul kita, karangan satu, karangan dua tu, semua kebaikan je, tak ada cerita keburukan. Tak ada, kebaikan je. Tiba-tiba kalau soalan keluar Mahasim kebaikan dan Masawi keburukan, kita jawab juga, oh, tak ada, tak cukup, tak, tak kena lah. Maka jangan jawab. Manafiq mudarah tak boleh. Mudarah manafiq. Uh, tak boleh. jangan jawab. Ni saya pangkal besar ni jawab ni. Jangan ni pantang ni. Ah uh, pantang jawab. Uh, maka jangan nak dengan dia jawab pula. Dalam pangkal. Kemudian mahasiswa masuk jangan jawab. Ada tiga pilihan lagi kan. pilihan tiga tu. Okey takrir an. Takrir an ni takrir. Ah uh, tu buang an tu. Itulah al barah ju'a istimaiya fi darid aitam. ni program kemasyarakatan di rumah anak yatim. Buat takrif. Kan, laporan tadi mengadakan penganjur program kemasyarakatan di rumah anak yatim pada tarikh sekian-sekian hujung -sekian minggu. Tak semua kena. Memang, memang kena. Baru masuk, kadang-kadang kita hafal. Akhir sekali, katib penulis dia siapa? Pelapor. Nombor empat, khutbah. Maudung iha, maudung tajuknya. Okay, maudung ni tak payah ambil. Mas'uliyah. Ha, khutbah tu maudung iha, Mas'uliyat ibni tijahul usratihi. Maka kita bermula tajuknya mas'uliyah. Jangan ambil daripada khutbah tu tajuknya. Okay. Ah ha, ini yang soalannya. Jadi tolong nak tak ni. Kalau kita perhatikan antara tiga-tiga bahagian ni paling senang sekali dapat markah ialah bahagian mana? Bagaimana? Bahagian jim. Jim. Pasal tak perlu fikir. Bahagian alif paling susah. Kismu semua alik paling susah sebab dia nahu kena fikir, betul tak? 30 markah. Dengan bahagian dengan 4. Ah ha, bahagian 4 pun susah juga. Apa pasal ada sebelah markah bahagian nahu. Soalan bahagian 4 35 markah juga. Tapi sebelah markah nahu. Cakilkan nahu. Kan? Hmm. Ah ha, keluarkan mauket nahu semua nahu salah susah. Yang paling senang ialah bahagian Jim, Markahnya besar 35. Tapi apa masalahnya? pelajar kurang minat meng hafal. Hafal hafal lupa. Hafal hafal lupa. Apa tu tak nak lupa macam mana? Jangan hafal. <hila> Bila tak hafal tak lupa. Hafal lah. Hafal dan praktikkan. Hafal kemudian kamu tulis jawab. Praktikkan. Baru dapat. Jangan hafal tunggu dalam kepala. Bila nak guna, tunggu pixel Ustaz. Ha, tunggu periksa baru nak guna memang tak boleh. Okey. Ha, berlatih. Bila kita dah hafal satu karangan, karangan dua katakan, kita cuba jawab satu soalan percubaan. Memang insya Allah dapat. Ada empat pilihan tu, memang akan kena tajuk. Kita dah perhatikan analisis. Tak tahulah kau kot, eh, nak zubillah lah kalau dia tak kena. Memang kena lah. Kalau tak kena juga, bahagian masing-masing lah. <laughs> <laughs> boleh Ustaz Allah, Ustaz dah bagi, boleh Ustaz? Ustaz dah bagi cara paling akhir dah pada anak-anak ni. So jangan tak tulis. Kena tulis. Ustaz dah bagi. Jangan tak tulis. Ada soalan lagi. Betul Ustaz. Ada soalan lagi Ustaz. Kita tutup ni Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Syamim nama dia. Kalau ikut Ustaz dia tanya. Kalau ikut karangan pasang siap ni. Soalan dia. Kalau ikut karangan pasang siap ni boleh dapat berapa markah Ustaz? Dia tanya Ustaz. Boleh dapat 25, 24, 23 boleh dapat. Tak ada masalah Janji bergantung kepada tajuk. nahu. Biasanya pelajar yang hafal soalan pasal siap ni biasanya pelajar ni sebahagian besar pelajar lemah. Kalau pelajar cemerlang hafal juga, ya, kenapa dia akan dapat dia markah Sebab apa dia dapat dia markah Sebab soalan jepang, ni jepang sekarang jepang ni ustaz-ustaz yang buat takkan kosong takkan, takkan tak betul. Kita dah bincang-bincang-bincang kita fikir jawapan sesuai. Kalau betul-betul copy and paste sebiji tak salah nahu, tak tertinggal perkataan, tak tersalah tulis, Memang kau dapat 25 markah, 24 markah. Ha, lainlah lah kalau ada yang nak bagi 25, 24. Tapi memang 25. Kita buat ni untuk 25 markah. Cuma masalahnya bila pelajar yang yang lemah hafal, risikonya pasti ada salah heja atau libun salah heja lagi. Eja dia ada akan salah heja di? satu. Ya. Dan dia akan tertinggal perkataan. Satu ayat dia tinggal dua tiga perkataan. Dah hilang makna dah. Dan dia tinggal tu dia, dia tinggal terus. Dia sambung jadi ingat pula. Jadi tergantung, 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 tergantung. Baca pening Sebab asal comel dah ayat tu karangan tu. 25 markah. Tapi sebab dia dia hafal dan dia banyak sesalah heja, dia tertinggal perkataan, dan dia sesalah, tersalah letak susunan yang menyebabkan tak dapat 25, dapat 20. Potong bahagian mana? Potong bahagian kesalahan uslu. Bila tersalah tertinggal perkataan, uslunya berbeza. Kemudian potong bahagian nahu. Potong bahagian ejaan dapatlah 20 20 uh, dia tak akan dapat lebih dah tapi kalau betul-betul copy and paste biji nahu pun tak salah dia ubah suai kadang-kadang ada kena ubah suai domain-domain kena ubah suai ha, maka hmm. dia akan dapat dia cemerlang dia boleh ubah suai dia cemerlang hmm. dia akan boleh ubah suai mana yang boleh buang dia buang mana yang domain dia tukar dia tukar ha, maka dia akan dapat cemerlang 25 24 boleh dapat insyaallah amin uh. Ha. amin insyaallah hmm. Ustaz, so, soalan lagi Kita so, tak, so, tak boleh makan, kita dapat ini hmm. Ah, ha, ni ada yang tanya okay. lagi, kalau patah perkataannya kurang, kena tolak markah tak Ustaz? Ah, ha, tu soalan dia. Ah, ha, ini Jal. kalau buat kadangan -kadang sendiri kan. Buat kadangan -kadang sendiri, perkataannya tak cukup bilangan memang kena tolak markah. Dia dia kata dia macam biasa. Cantik usluk, nahu tak salah, ejaan macam lawa semua betul, dapat 25 markah. Tapi cuma satu patah aja. Tak cukup 20 patahan Tolaklah markahnya. Tolak kedua ke bergantung. Bergantung tu itu uh, skema standard ikut semasa eh. Kalau 140 kalau 119 sehingga 110 berapa berapa markah tolak? 110 hingga 100 kata berapa markah tolak? Tapi, tapi dia akan tanda macam biasa dulu. Lepas dapat markah boleh tolak. Tapi kalau kadangan -kadang ni hafal ni memang tak akan kurang kata lebih ada. Ha, kalau perkataannya kita ni kita buat ni memang lebih tak akan berlaku kekurangan perkataan. Ha, tapi kalau kurang perkataan memang dia akan tolak. Ajak ada yang masa lagi Ustaz eh? Untuk menghafal lagi dua bulan entah, Ustaz? Hmm. Ada boleh menghafal lagi. Ada boleh yeah. hafal dengan kata Ustaz. Oh, banyak yang hafal nak hafal. Bio lagi, kimia lagi, fizik lagi. Kan? Okay. Bukan <laughs> nak suruh hafal sehari bahasa Arab saja. Kita sehari hidupkan 24 jam. Jadi kamu ambillah setengah jam untuk bahasa Arab. Sehari setengah jam. Setengah jam je. Jangan sampai 10 jam. Kesia bio, fizik, kimia pula. Uh, kamu PQS macam mana? SI lagi macam mana? Nak tolong mak kan apa lagi kan? Jadi setengah jam. Sehari setengah tapi kena kena istiqamah. Setiap hari kena ada puasa. Tengok hari-hari. Tengok hari-hari barulah rasa seronok, rasa sayang. Kan? Cuba banyak karangan, hari -hari. cuba buat banyak karangan kan Ustaz? Cuba buat. Alfa satu, buat lagi. Buat lagi, buat lagi. Hmm. Kita semak balik karangan kita dengan yang asal. Semak ejaannya, apa yang salah. Semak perkataannya, apa tertinggal. Dan memang paling penting tolong rujuk guru masing-masing minta bantuan terjemahan, terjemahkan. Ha? Ah, yeah. tanya Google boleh juga, Google boleh terjemah juga tapi Google terjemah kadang-kadang tak, tak tepat. Mm. Ha. Tolong tolong tanya cikgu. Ustaz, ustazah tolong tanya nak terjemahkan bahasa bila kita terjemah kita lebih mudah menghafal. Pada orang belajar Arab lebih mudah menghafal Quran sebab dia faham perkataan. Ha. Apa ya. sendiri pun boleh juga. Boleh apa Quran kan tak faham pun. Sama dengan bahasa Arab. Korang bahasa Arab ini bahasa Arab juga. Okey. Rasa okay, setakat so tu lah Ustazah. Ya, Kalau ya, tak ada Ustaz. soalan, minta maaflah lah gangguan ni tak dapat masuk kan. Ah, aa, tak pusat, so, Alhamdulillah aa, walaupun ada gangguan ni. Alhamdulillah kita boleh hmm. juga aa, habiskan untuk tajuk karangan hari ini Ada lagi soalan Ustaz? Ada soalan lagi ni? Eh, skip sekejap sebelum lagi Siti Masyidah tanya Ustaz, kalau tersalah eja satu perkataan, tolak satu markah ke Ustaz? Ha, soalan dia. Nah, penolakan perkataan, dia bukan satu perkataan, satu markah. Eh. Ya. Dia ada gabungan. Mungkin tiga, empat, satu, dia tolak setengah markah. Setengah markah bukan satu, setengah saja tolak. Dan dia ada limit dia, bukan boleh tolak sampai habis. Hmm, habis kalau nahu salah sepuluh, salah nahu sepuluh, kesalahan pun, lima puluh kesalahan pun, dia ada limit dia tolak, bukan tolak habis. Uh, kalau dia yeah, peruntukkan, aku, kalau kalau dulu peruntukkan aku kata dia peruntukkan sebanyak uh, 10 markah kan dia tolak mesti limit tolak sampai 5 saja 5 dia tak dia diabaikan dah kesalahan lepas, lepas tu diabaikan uh, mm -hmm. diabaikan dia ada limit dia bukan jangan lah, jangan bimbang yeah, kesalahan biar. bermula dengan setengah markah perbezaan pelajar cemerlang dengan pelajar lemah cuma setengah markah, markah. setengah markah aja yang jadi banyak kenapa campur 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 lah soalan ya. pemahaman contohnya ada enam soalan markah penuh dua belas pelajar cemerlang dapat dua markah pelajar lemah tolak setengah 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 tinggal sembilan markah tolak setengah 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 lagi tinggal enam markah sebenarnya setengah saja yang beza dia Lepas tu kita kena prihatin dengan setengah markah tadi elakkan kesalahan biasa elakkan kesalahan biasa Besar terima kasih. Okay, uh, senyorker okay. terakhir sahaja daripada Hafizur Rahman Asri. Dia kata terima kasih atas perbincangan hari ini. Saya merasa lebih bersemangat untuk menjadi perperiksaan Bahasa Arab nanti. Semoga kita mendapat keputusan yang cermerlang. Amin. Amin. Amin semua Alhamdulillah ya Sebenarnya perkongsian hari ini memang sangat bermakna Bagi pelajar-pelajar, pelajar-pelajar persendirian Pelajar-pelajar masih lemah, masih kosong dalam kepala So Ustaz Syarunizan dah papar. Uh, paparkan Bayangkanlah cara macam mana nak jawab. Yang penting kan Ustaz menulis, tulis, nah. jawab cukup perkataan Nulis, dan berkaitan nah. dengan tajuk. Tujuh. Ya, ada masa lagi anak-anak uh, dua, dua, apa dua bulan kalau tak tidur, tak makan sebulan lagi untuk anak-anak. Ya, untuk anak-anak menghafal lah. Cuma seratus dua puluh patah perkataan sahaja insya Allah. Nah. Okey Ustaz, ada apa, -apa lagi Ustaz? Uh, Ustaz nak sampaikan akhir, -akhir kata Ustaz? Okay, akhir kata, minta tolong perbanyakkan hubungan dengan Allah Ta'ala. Jangan lupa solat hajat. Jangan lupa solat hajat nak berjaya tau. Kita punya asa, Allah punya kuasa. Kita boleh usaha, Allah yang menentukan. Sebab tu kita jangan lupa hubungan dengan Allah. Bagi yang ada ibu bapa lagi, jaga hubungan dengan keluarga. Jaga hubungan keluarga, insyaAllah. Dan dengan guru-guru. Jaga hubungan dengan guru-guru, hubungan baik insyaAllah akan menghasilkan natijah yang baik. Jangan bimbang. Belajar bahasa Arab ini, bahasa syurga, bahasa Nabi. Ikhlaskan niat. Memanglah kita belajar ini, asyik bincang pasal markah-markah-markah je kan. Tapi niat kita nak menguasai bahasa Arab. Nak menguasai bahasa Arab. Cuma markah tu dia wasilah. Kalau kita cemelang bahasa Arab SPM, kita berluang untuk sambung pelajaran dalam bidang yang memerlukan bahasa Arab. Dia wasilah syarat. Eh? Kita pun mesti cemelang. InsyaAllah. Ustaz uh, kita minta Haeri Haeri kita punya program hari ini minta Ustaz Syarun Nizam bacakan doa uh, ada juga daripada anak-anak daripada tahfiz Al-Jauhar dan Ustaz Ustaz akhiri Ustaz dengan doa mudah-mudahan apa yang kita bincang hari ini dia berkati Allah anak-anak dapat memahami ilmu segala yang Ustaz bagi Ustaz beri pada Ustaz Asfarizan Ustaz Asfarizi dan juga Ustaz Syamizan dan termasuk Ustaz Hadiat itu dapat dimanfaatkan oleh semua so saya serah pada Ustaz untuk membacakan doa penutup Ustaz dan doa untuk kejayaan anak-anak satu Malaysia insya-Allah.

Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashraf anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ya Rahman ya Rahim Rahmatillah hidup kami ya Allah Rahmatillah pembelajaran kami ya Allah Permudahkan urusan kami ya Allah Amin. Allahumma ya Fattah ya Alim Bukakanlah bagi kami pintu-pintu rahmatmu ya Allah Pintu-pintu kejayaanmu ya Allah Ya Allah ya Arhamar Rahimin Ya Khafir Al-Zambi Ya Wafir al Ya Allah yang maha Amin. pengampun Ampunilah dosa-dosa kami Dosa ibu kami, kami dan guru-guru kami ya Allah Janganlah dosa-dosa kami Amin. jadi pahijak yang menghalang doa-doa kami diterima oleh-Mu, Ya Allah. Allahumma Amin. ya Rabbul Alamin, Ya Allah Tuhan yang mempunyai seluruh alam, Amin. kurniakanlah kami kejayaan dalam pelajaran kami, dalam kehidupan kami, Amin. dalam usaha-usaha kami, Amin. Ya Allah. Berkatilah segala Amin. yang guru-guru kami dan ibu bapa kami sendiri, kami sendiri, Ya Allah. Untuk mencapai kejayaan Amin. dalam hidup kami dan pelajaran kami, Ya Allah. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala al dinika wa ala ta'atika tetapkanlah hati-hati kami untuk sentiasa gigih dan berusaha dengan penuh penuh usaha kami ya Allah kekalkanlah hati-hati kami di atas kebaikan dan kecintaan kata bahasa Arab ya Allah agar mudah amin. kami menguasai bahasa Arab ini ya Allah amin. Allahumma ja'al jama'ana hadza jama'uruna wa tafarraqana min ba'd tafarraqan ma'suma wala taj'alillahu ma'ina wala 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 اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيئ الأسقام ربنا قبل منا صلاتنا ودعاءنا وحاجاتنا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Alhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal ya karim jadi dengan berakhirnya dengan doa yang ustaz Syarul bacakan tadi maka berakhirlah program kita pada hari ini jutaan terima kasih kepada anak-anak pada guru-guru di serata Malaysia di Amun Bekal di Johor saja dan teruskan dah usaha masih lagi berbaki mudah-mudahan kita doakanlah semua ya doakan semua ustaz yang memberi perkongsian pada hari ini ustaz Farizan, ustaz Farizi ustaz Syarul ustaz Hadiat Jutaan uh, juga ustazah ya dan juga anak-anak semua Moga Allah taala mudahkan urusan dijauhkan daripada segala uh, apa musibah dan sebagainya so, di akhir semua dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ustazah. Assalamualaikum. Ya.